Uh, Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Okey, alhamdulillah eh, pagi ini kita bertemu dalam satu kursus berkaitan uh, pesyarah muda. Nah, pesyarah muda ni term subjektif lah eh. Pesyarah muda ni bagi pesyarah yang baru join universiti dan juga bakal pesyarah ataupun baru join dekat universiti. So, kita sama-sama kita explore Eh, kita kata explore lah kan pada, pada yang baru kan. Eh. Jadi yang dah biasa mungkin kita nak memperkasakan bagaimana sukses dalam konteks uh, kita ada bincang beberapa P lah. Okay. Uh, secara spesifik dia 4 P lah. Eh. Kita ada penyelidikan, kita ada penerbitan, uh, tak kisahlah penerbitan jurnal ataupun buku. Kemudian kita perundingan, kemudian kita dapat inovasi dan juga pengomersialan. Kan? Dan juga Uh, aspek yang penting juga dalam pesyarah ni adalah bagaimana kita nak tingkatkan citation dan H index. So ada empat P lah eh. Ada berkaitan dengan uh, penyelidikan, penerbitan, perundingan dan pengomersialan. And selain daripada uh, penerbitan itu, kita ada juga berkaitan citation dan H index. Okey, sedikit uh, sebanyak uh, minta jasa baik semua. Kalau ada soalan, tinggalkan di bahagian chat. Okey, sepanjang proses ni saya tengok kalau chat tu menyala tu, saya tahu lah ada soalan. Jadi saya akan fokus pada soalan tu. Okey, ini mungkin malam tadi pun saya cuma masukkan beberapa perkara yang saya rasa penting. jadi sebenarnya banyak lagi perkara yang nak dikongsikan tapi nampak macam obvious sangat. macam banyak perkongsian yang datang daripada saya. Jadi saya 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 kecilkan, kecilkan sikit supaya nampaklah perkongsian sehari. Jadi jika ada perkara yang ingin ditanya, tanya saja. Mungkin saya akan buka another slide lah. Eh? Okay. Okay, maksud saya bukanlah kata saya tak nak kongsi banyak. Eh? Jadi saya, saya kecilkan lah untuk perkongsian satu hari. Nah, kerana modul yang saya cover ni lima hari sebenarnya. Untuk akademik persyara muda ni lima hari. Jadi saya kremkan lah. Masukkan beberapa perkara yang penting. Iaitu 4P tu. So dalam satu slide. Okay. Okey, sini sikit background lah. Uh, kalau tanya saya lah kan, untuk purpose ni lah. Untuk purpose ni, kita kena ready lah. Kan? Jadi nak jadi pesyarah uh, ataupun bakal pesyarah kan? dalam dalam penghasilan 4P tu. Saya pun tak adalah, orang kata kat sini pun ada juga grammar yang tak betul kan. Tapi yang most important thing, kita kena prepare macam ni lah lebih kurang. Mungkin okay, you all dapat lebih lebih baik. Biasa kalau kita jadi pesyarah kan kadang-kadang dipanggil untuk Uh, buat perkongsian ilmu contohnya ataupun jadi rakan penyelidik. Kadang-kadang kita nak hantar publication. So dia minta juga kita punya apa biografi. Uh, Asyik jadi pro profile atau biografi ni sangat-sangat penting eh. Lah. Kita kena kena prepare sama ada dalam bentuk words ataupun dalam bentuk uh, PowerPoint macam ni atau dalam bentuk infografik dan sebagainya. Jadi ini perkara basic yang orang minta. Jadi kena prepare lah. Jadi kena ada standby. Mungkin dalam WhatsApp tu mungkin you kena buat uh, Apa uh, Grup eh, Satu grup lah You je lah dalam grup WhatsApp tu kan Nama je grup Tapi kita seorang je dalam tu Atau berdua Berdua tu pun account kita juga So dalam tu letak lah kita punya Maklumat Contohnya Gambar okay, Gambar pun kena prepare Itu pun masalah saya juga sebenarnya Kalau orang minta gambar saya tak ada proper gambar lah. So kalau kata kawan-kawan kenalan kata, bro kau tengok je lah kat Facebook aku mana kau rasa okey-okey lah. Korang nak edit ke, nak buat lightening ke, nak buat apa ke, suka hati korang je. Jadi tapi sebenarnya saya tak bagus lah dalam in term of two. Jadi minta you all prepare juga lah gambar. Kadang-kadang orang minta kita gambar. Okay. Alright. Kemudian kita punya ni lah. Kita punya profile ni. Mungkin you kena prepare dalam words. Dalam dalam PDF. Dalam PowerPoint. Ataupun dalam bentuk infografik. Okey. Ah sedikit latar belakang saya lah. Ini pun saya masukkan sikit lah. Ah ini apa yang yang berkaitan dengan jenis saya lah. Tapi yang CV saya ni pun akan berubah. Kalau katakanlah saya punya klien tu macam mana ataupun kita punya prospek ataupun kita punya objektif tu. Kita di invite hari tu ataupun purpose hari tu untuk apa. Kalau kepada kalau kepada bank saya akan tukarlah pengalaman bank. Okay, kalau kata lebih pada retailing, saya akan tukarlah pengalaman saya dekat retailing. Nah, sebab saya ada sedikit pengalaman dekat retailing industry, dekat banking industry, property industry atau real estate. Ha, macam Produa ni, dia macam bidang untuk manufacturing. Ha, kalau ada business consultant, saya akan tukarlah profil saya daripada business consultant. Ha, saya ada beberapa orang kata profil lah. Tapi biasanya dalam akademik, biasa profil ni yang saya bawa lah. Kan? Sebab dia match dengan latar belakang saya. Okey. Alright, ini basic. Saya tahu benda ni macam uh, orang kata tak ada apa sangat lah. Eh? Jadi, tapi apa-apa keadaan pun, kalau saya meeting kat mana-mana pun, elok dekat kementerian, elok dekat agensi, kadang-kadang uh, dia orang invite jadi konsultan. Biasa kalau kita sembang chit chat apa, sembang belakang, ini isu dia sebenarnya. Inilah isu-isu yang saya rasa uh, saya ubah suai dalam konteks kita hari ini adalah pesyarah muda. Jadi, saya ubah suai sikit. Tapi, slide ni akan berubah juga sebenarnya ikut klien. Okay. Okay, yang pertama adalah administrative and research work. Need to digest and not run away. Okay. Dalam dalam akademik, kalau lagi-lagi kita baru jadi pesarah, biasanya kita tak boleh lari dengan admin. So banyak jawatan-jawatan ataupun perkara-perkara uh, yang kita kata sebagai AJK. Biasa sebut AJK lah. So banyak kita akan involve. Macam-macam AJK kita akan involve. So itu very basic. Sebab tu kalau nak jadi pesyarah, contoh bagi, bagi yang bakal nak pergi pesyarah, memang dia akan tengok CV kita dari segi kekuatan kita dekat administratif. Betapa lasaknya kita dekat sini, betapa komitnya kita boleh dalam involve kat sini. Biasanya kat sini memang kita lihat lah. Bagi pesyarah-pesyarah sini pun, ini antara benda yang kita nak lihat bahawa pesyarah muda ni dia aktif dalam part administratif ni lah. Maksudnya, Uh, AJK, apa-apa AJK lah kalau minta maaf kalau saya sebut kalau ajk dekat universiti ni tukang kat meja tukang kat kursi, apa kerusi meja kan kemudian buat event set up sana set up sini jadi bendahari jadi setiausaha kan? buat kertas kerja pergi buat marketing buat road show ni semua lah, okay? kemudian dalam cv kita ada berkaitan dengan research work kerja-kerja penye penyelidikan so kerja penyelidikan tu proses eh kan? Sebab tu dalam CV nak tengok pernah involve research assistant ke And mana-mana grant-grant ataupun research assistant atau GRA pernah collect data ke apa enumerator ataupun lain-lain lah pernah bentangkan presentation mana-mana kan salah akademik ke atau industri pernah buat presentation dekat akademik dan industri itu ada panggil kata kertas seminar kita ada proceeding okey kita ada publications tu semua kerja-kerja R&D lah So kat sini short form ni Kalau bahasa mudah dia Ada R&D work lah R&D process And R&D performance ha, Kat sini apa-apa sajalah Ruang lingkup dalam proses tu Dan juga kerja-kerja Yang menggambar menggambarkan Kerja administratif lah Sama ada administratif ni You duduk position top management Ataupun operator Semua kat ni okay. Dalam ekonomi Dua-dua ni kena ada Sebab tu you need to digest And not run away Okay So benda-benda ni memang You kena Good training lah Kalau tanya saya untuk Tiga tahun pertama Good training lah a good process untuk kita explore apa yang kita ada lah sebelum kita sampai orang kata orang kata match it dalam akademik tu in term of kesedaran dan kesediaan. Okay, balance up teaching. So kita ada empat P tadi. hari ini kita akan fokus 4 P. Penyelidikan, penerbitan, perundingan dan pengomersialan. Tapi tambah satu lagi adalah pengajaran pengajaran lah. Itu P yang pertama sepatutnya, teaching. So teaching kena ada. Zaman sekarang ni orang nak tengok CV adalah keupayaan kita untuk membalanskan offline dengan online. So apa keupayaan, apa platform, apa usaha yang kita ada sekarang untuk create something online platform untuk mengajar. So kita ada macam-macam teaching online platform. Okay, lastnya kalau kita 2 tahun dah pandemik ni, kita pergi pada friendly. Benda yang boleh engage, rasa kita punya pelajar tu enjoy, seronok nak belajar. So, continuity tu kuat. So, benda tu bukan one time. So, banyak lah kan eh? contoh lah kan. Kalau kata sekarang kita mengajar, tak boleh nak record. Tak ada buat video rakaman. Itu memang orang kata tak boleh nak terima lah. Eh? Dulu memang orang kata, okay, uh, tak ada rakaman, or ada rakaman, option. So, sekarang memang, kalau buat teaching, kalau tak ada rakaman, saya rasa dah hilang banyak markah kat situ lah. Okay, jadi kena fikirkan lah platform. Jadi, Orang nak tengok kalau kita nak jadi pesarah orang nak tengok ke kat mana you punya experience teaching tu. So kenalah buat platform kat social media. Ha, ada dekat YouTube ke ada kat mana-mana lah. Ada kat FB ke dan sebagainya. So kita kena proof, kena yakinkan kita ada platform untuk teaching. Sebab tu saya ada mengajar untuk student-student saya bakal nak jadi pesarah. Saya kata dengan dia, okay, selain daripada kita buat penyelidikan, saya invite lah. Mana-mana ada geran penyelidikan tu, saya invite student-student tu jadi ahli. Kemudian kalau ada perundingan, saya masukkan nama dia orang. Good start lah untuk dia orang. Okay, buat innovation, involve sekali dia orang. So saya pesan dia kalau teaching, kita tak ada pengalaman teaching, you kena buat platform kat YouTube. So buatlah perkongsian ilmu apa-apa tu -apa, so dalam tu. Just in case kalau apa-apa, kalau nak mohon jadi pesarah, dia orang tahu you memang dah biasa mengajar. Walaupun tak pernah jadi part-time lecturer ke, tak pernah jadi lecturer ke, at least you come out dengan satu platform, bila orang boleh tengok, okay dia ada bakat mengajar. So dia ada alat bantu mengajar yang bagus. Okay. Research satisfaction yang kat sini kita nak tengok. Ramai orang tak perasan in term of research satisfaction ni macam mana nak buktikan. Biasanya dia tengok kat CV kita. Adakah kita ni konsisten atau tidak? Itu yang paling penting kan untuk profile researcher iaitu kita tengok kat CV jangan putus. Kalau boleh tiap tiap tahun, contoh kita mengharapkan dapat capaian yang tu, setiap tahun ada je geran penyelidikan. Ada je geran penyelidikan, okey dari sama, sama ada ketua atau member. Okey, ketua penyelidikan paling tidak 3 tahun sekali mesti delete itu minimum. 3 tahun sekali atau 2 tahun sekali tengoklah fasa pertama mungkin 3 tahun. Jadi you kena lead grant penyelidikan at least 2 tahun sekali atau 3 tahun sekali. So dalam setiap tahun, okay you akan akan ada research member. Lah. So sangat pentinglah setiap tahun ada dapat research grant tak esalah ketua atau member tapi 2 tahun sekali atau 3 tahun sekali you kena lead grant tu, grant penyelidikan. okay itu konsisten. Begitu juga artikel. Artikel kena setiap tahun kena publish. So kalau you tak publish artikel setahun, tahun, okey lagi-lagi ketua, ketua at least setahun satu sebaiknya sebab dia akan memberi efek dekat citation. So kalau kata citation kita nak dapat yang kuantiti yang baik, kita kena produce at least satu artikel selaku leader ataupun first author. So dalam masa yang sama kita kena juga involve sebagai member dalam artikel, okey? Jadi lagi itu minimum lah, lagi banyak lagi baik lah, ha, lagi banyak lagi baik. Tapi konsisten dia adalah satu artikel terbit dalam setahun. What is the impact of uh, of our research output and nation and country. So sebelum cerita pasal impact, sebelum cerita pasal impact, kita punya kajian PhD tu, eh? kajian PhD, kajian master ataupun research grant kita tu sejauh mana dia dapat memberi impact. Impact ni ada banyak factors. Selain daripada kita dijemput eh, dari segi akademik ataupun knowledge bagi training, bagi workshop, itu knowledge. Okey. Kemudian kita impact ni kadang-kadang kita boleh pergi pada knowledge tadi saya rasa untuk pesyarah baru so kita fikirkan kewangan tu nombor dua so cuba cuba buat open sharing open sharing eh, sama ada yang nak buat sharing kalau katakanlah you ni berkaitan dengan uh, ambil contoh lah kan berkaitan dengan entrepreneur ataupun berkaitan kajian dengan SME cuba buat sharing dengan SME yang percuma so buat satu create sendiri you create poster sendiri so kita invite orang join kita punya uh, setengah hari ke Uh, kita punya webinar sharing ke So kat situ kita invite lah So dalam poster tu kita invite lah semua industri uh, Semua ekonomi, semua researcher So kita nak nampakkan impact kat sini Kalau tanya saya kan orang dekat social media sekarang ni Orang nak nampak infografik So bila dia nampak poster Yang you buat sharing tentang satu perkara Lagi-lagilah dulu lah dululah, ambil peluang Dulu lah kan eh, sekarang macam kurang sikit Walaupun still positif Isu pasal COVID-19 So siapa yang buat perkongsian tentang COVID-19 Mesej ni akan di-invite lah Contoh lah kan eh, You nak cerita macam macam mana woman entrepreneur Will be survive di dalam COVID-19 ni So you buat sharing lah Sebab you punya bidang memang woman entrepreneur So buatlah sharing sejam dua jam Okay you pun buat poster elok Buat poster elok eh. kan Kalau boleh upah upah Buatlah infografik elok sikit Kemudian kita blast dekat social media So kita nak buat free courses Contoh ataupun free training Ataupun free talk dan sebagainya So benda tu akan blast kat mana-mana. Kalau benda free memang laju. So dia akan pergi kat mana-mana. So tunggu je sebenarnya. Lepas lepas kita buat perkongsian tu nanti orang akan invite. Boleh tak you bagi dekat industri pasal maklumat ni? You boleh tak bagi cerita pasal woman entrepreneur dekat kementerian ni? Okay. Woman ni kalau tanya saya lah perkataan woman ni jangan main-main tau. Woman ni memang laju. Ha, kalau macam student saya lepas dia buat sharing laju lepas tu. Sebab yelah, kita tahu kat Malaysia ni antara orang yang ramai yang kita lepas pandang adalah wanita Jadi bila buat satu benda pasal wanita ni memang Memang laju ha, Jadi kesan kat dia lah ha, Jadi itu sudah sangat berjaya lah Saya cerita dulu sikit eh Sebab kita masih lagi slide introduction ni Okay Impact ni memang kena ada sedikit effort Dan usaha lah Cuma kita kena dapatkan smart effort So macam nak tunggu orang invite kita Nak tunggu semuanya jadi Nak tunggu 10 tahun baru jadi researcher mature, aa, Memang tak jadi apa-apa lah tak boleh nak tunggu kita kena create. So dalam case kita kat sini perkataan yang saya guna adalah perkataan mencipta. Kalau contoh orang katakan kita kena merebut peluang, saya tak suka perkataan merebut. Saya tak suka perkataan merebut, kita kena mencipta peluang. Kita kena create. So kita tahu kita ni mungkin introvert ataupun extrovert dan sebagainya. Okay, jadi kita kena pandai create. Tak ada masalah sekarang ni. Sekarang ni kalau kata orang tak nak tengok muka pun tak ada apa masalah sekarang ni. Macam-macam dah sekarang ni. Kalau kita tengok, kalau saya tengok kan kawan, kawan saya lah. Ada yang bagi sharing muka tak nak tengok muka. Dia buat live tapi muka tutup. Pun survive juga. Ha, maksudnya ada orang yang macam it's not proper. Kalau katakan dari segi presentation, orang kenalah baju kemas, kena pakai lelaki lah, blazer, pakai tie. Ramai je kat luar tu yang tak pakai benda tu pun berjaya. Jadi impact ni orang dah tengok pada content sebenarnya. Jadi kalau kita bawa content yang bagus, kalau kita kita prepare dengan baik, memang kita boleh boleh berjaya lah dalam akademik. So saya nak cerita kat sini saya nak blend eh. So kalau memang saya tak nafikan pengajaran memang paling penting tapi kat sini hari ini saya nak kongsikan selain daripada pengajaran. Okay, need industry engagement jangan pandang rendah. Kita kena lihat potensi. Potensi paling mudah macam ni. Kalau saya saya ni muda ketika dulu. Kalau kawan-kawan saya kalau dekat kementerian ke dekat industri kita kata grade 41 ataupun orang kata executive ataupun engineer. Mana ada kawan-kawan assistant manager lagi, mana ada manager, senior manager memang tak ada. Tapi kalau once you tak start, start, walaupun daripada yang bawah, walaupun daripada supervisor, you tak start, start engage, so you tak start, start sekarang bila lagi. You kena fikirkan potential. Memanglah ada orang sekarang exact. Besok-besok dia naikkan assistant manager. Ha, nanti lama-lama sikit naik jadi manager. Jadi you jangan lupa nak engage dengan orang yang ada potential. Okay, it's good. Memang kalau kita dapat engage dengan top management. Okey, tapi kalau kat sini kita faham logik kan, orang yang memang ayat ayat orang luar lah, kita kata tak ada kabel. It's logic memang, saya dulu memang try nak engage dengan top management, tapi kalau tengok background saya, minta maaf lah, ada setengah tu memang dia tengok background. Dia tengok saya tak ada doktor, memang tak pandang. Eh, kan? dia tutup sebelah mata je. Memang, memang is time tu memang kalau saya nak push dengan CEO dengan top management, is not the right way. Okay, tapi saya rasa, okay tak apa. Saya, saya engage je dengan kawan sendiri, yang sebaya, bila saya engage dengan exec, engage dengan engineer Okay, okay, alright, dia dia boleh layan Sebab kita satu kepala, kita dalam tahun yang sama Sebaya lebih kurang, so layan So it's good, sekarang ni Ini cerita saya lah kan, saya start engage Pada tahun umur saya, masih umur 23 tahun eh, 23 tahun memang saya sedar bahawa Awal lagi sebenarnya, masih saya lepas Lepas saya degree standard lah Orang lepas degree nak cari kerja eh, Datang ke Klang Valley, kerja apa lagi? Kerja bank lah Kerja bank je lah yang banyak Semua walk-in semua pasal bank je Ketika tu bank lain macam Memang-memang banyak job Jadi memang first Orang kata first interview First job lah Memang boleh dapat lah Kalau you tak memilih kerja kat bank So memang kerja kat bank Kebetulan kerja kat bank saya tu Department kita panggil Financial and loan department Dekat HSBC bank Saya kerja kat Bukit Bintang Jadi kat situ kerja saya memang Kena cari prospect client je Kena cari prospect client Jadi nak cari proper client kan memang kena buat industry engagement lah kena dapat ke industri ha, masa itu masih awal-awal lagi macam tintong lagi lah Okay, nak dapatkan business card, kumpulkan business card, jumpa, pergi conference sana sini, pergi seminar kat KSCC, masuklah mana-mana seminar yang ada lah dekat Klang Valley tu, dapatkan business card, dapatkan contact, dapatkan engagement, bagi dia orang notes, bagi dia orang macam kata-kata motivasi, ha, yang tu saya dah engage dah tahun ketika tu. Jadi benda-benda tak sedar tau, dia punya impact. Okay, jadi memang dah kumpul business card lah. Memang sampai sekarang ni saya kumpul business card. Berbanyak business card. Beribu business card dah sebenarnya. Okay. Kebetulan. Benda tu. Saya kerja part time malam. Malam tu dekat Real Estate Company. Dekat Bukit Bintang juga. Ada company. Nama dia. Uh, saya, tak ingat saya. Namanya Walton International Real Estate. So lagi best. Jual tanah. Tapi bukan tanah kat Malaysia. Tanah dekat, uh, tanah dekat Amerika Selatan. Tanah dekat Australia. Saya jual tanah international. Jadi nak tak nak kena communicate lah. So communicate pula dengan international. Siapa-siapa yang ada duit ni memang kita telefon je lah kan. Ha, jadi masa itu cakap English macam air lah. Tapi jangan lupa orang yang telefon ni nampak macam cakap dalam air. Kat depan tu ada text. Ha, kita dah ada dah. Apa nak cakap, apa nak cakap tu laju je. Dah hari-hari cakap benda yang sama. Okay? Jadi itu dah sedikit sebanyak dah ada industrial engagement. Ha, jadi ternyata bila saya masuk dekat akademik 2007, bila orang kata, okay, kita orang akademik kena banyak engage dengan industri. Dalam kata kat saya, dia kata, Fazli, ada tak kat industri? nak apa dekat industri? Kita nak buat conference ni, nak invite orang industri. Saya kata, nak industri apa? Oh, ah, industri apa-apalah. lah ha, kenalah beritahu saya industri apa. Kenapa? Saya ni kalau awak sebut industri, kalau nak sebut manufacturing, saya kat saya ni pun ada beribu business card. Oh, dia terkejut. Oh, ah, beribu banyaknya. Kita dapat satu dua pun okey. Ah, ha, satu dua saya memang blank lah ketika tu. Ah, ha, satu dua sikitnya. Ha, sebab kita dah start engage dengan industri dah, dah, dah lama. Ha, tapi memang kat situ memang bercampur lah. Sebab kan kita bila buat nak buat loan tak kisahlah student yang student pula yang baru kerja pun kita kita ada kan. Jadi ternyata 2021, 2021 yang mana yang saya start kenal-kenal, yang start WhatsApp-WhatsApp dan sebagainya. So sekarang tu jadi apa? Ada yang jadi CEO, ada yang jadi managing director, ada yang paling ramai jadi manager, jadi senior manager dengan age saya sekarang umur 40 tahun, saya rasa Rezeki saya lah. Yang kita tak nampak pun. Tak pernah pun fikir nak ada kawan-kawan yang hebat tak. Jadi BKS kan sekarang ni industry engagement. So sekarang ni agak dalam keadaan yang kita kata baik. So kalau saya nak buat engagement dengan mana-mana industri pun tak ada masalah. Bukan disebabkan saya ada orang kata ada kabel. Tidak. Memulakan dengan kenalan. Okay. Zaman sekarang ni kena adalah macam link in. Ha, cuma link in tu dah banyak dah. Sedikit yang tak bagus. Ha, kena tengok juga dengan orang yang kita nak collaborate. Sebab banyak kat link in kadang-kadang dapat. Dia tengok profil kita. Dia nak engage. Tapi banyak yang macam bahayalah kena tengok juga ada background dia jangan just simply collaborate dengan orang sebab ada kadang-kadang ada yang dalam tu nampak lagi-lagi saya tengok kalau tengok oh lain macam ni kan uh, dari segi dress dia dari segi tunjuk kemewahan dan sebagainya be careful lah kan research is complete okey bila kita siap penyelidikan not just only after get result but core business public good article journal citation index okey saya nak cerita satu perkara dulu memang saya engage memang saya ingat saya kerja siang dekat bank, malam saya kerja real estate. Hujung minggu saya dah join business consultant. Saya dah join dan business consultant. So business consultant tu kelebihan lah sebab saya memang ada background degree dan master saya memang business. Jadi memang saya dah buat business. Memang daripada zaman belajar lagi zaman degree lagi saya dah buat business proposal. So memang ambil upah. Ada satu kawan-kawan pesyarah minta saya upah. Ada company nak buat business proposal. Saya dah buat dah. Zaman degree saya dah buat proposal dah. Proposal untuk company. Jadi bila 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 dah kerja Sabtu Ahad memang kita, saya engage dengan satu company ni. Uh, saya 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 declare aje lah company ni company pacik saya. So dia panggil untuk set up, kita set up lah, bantu dia dekat business consultant. So kita dah buat dah buat business consultant. Jadi bila saya buat research, baru saya faham sebenarnya research tu adalah proposal. Proposal adalah research proposal sebenarnya dia business proposal. Dan sebab tu kalau kadang, kadang kalau saya buat research, saya akan fikir research tu boleh pergi jauh atau tidak. So apa outcome research tu? Saya memikirkan tentang potensi. Saya sebut perkataan bisnes lah kan. Bisnes ni tak semestinya berniaga dapat duit. Dia macam-macam lagi term bisnes ni. So bila saya buat buat research, saya fikir it's not just only after get result. Tetapi apa core bisnes dia? contoh, nak publish good article ke strategic action deck. Saya boleh fikir, kalau publish article banyak-banyak, so what? Adakah orang nak baca? Adakah orang hargai artikel saya? Okay, publish Q1, Scopus, Web of Science. So what? Apa yang orang akan dapat? So apa link dia dengan industri? Ha, ni masuk ke akademik, ialah masuk akademik. Dapat Q1 apa semua ni. Okay fine lah. Tapi apa kesan dia kepada industri? Okay saya cuba publish. 2014, saya mula-mula fikir tau. Masa tu fikir panjang. Tengah gila tulis artikel. Lepas tu saya stop. Ya aku ni apa aku mabuk. Contoh ayat saya lah. Kenapa saya mabuk sangat tulis artikel ni? So what? Apa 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 output yang saya saya akan dapat kan? Lepas tu saya fikirlah, okay, saya start study, jumpa kawan-kawan, jumpa kawan industri, Eh korang rasa artikel tu bagus tak? Artikel apa artikel dia kata bro Orang industri nak baca ke artikel jenis Okay alright So apa benda yang korang buat sekarang Kalau kata kau dapat new project Ataupun new, something new lah Something new Okay, kita orang kena explore agak cari bahan lah, cari bahan lah. Jadi kau kena baca artikel lah. Ya, kena baca artikel lah. Oh, okey. Jadi kau cari baca artikel tu macam mana eh? Oh, okay, kita orang mesti standardlah Google lah. B benda very simple Google lah, bro. Okey, Google lah. Okey, Google. So uh, saya mula fikir kan. Eh, jadi contoh ketika tu memang saya dalam bidang ni lah Bidang lean Orang kenal saya pasal lean So saya kebetulan masa tu dengan MPC Dia orang sibuk pasal lean healthcare Masa tu baru lagi tau Tak jadi agenda Sembang-sembang kena kopi je Lean, lean ni Lean healthcare ni kalau kau tengok dekat US Kau tengok dekat UK Sukses lah benda ni Okay menarik Jadi saya pun explore Orang yang akademik ni Kalau explore dia macam Bila baca jurnal Kalau tak buat something rugi tau So saya bacalah jurnal pasal lean healthcare So 2013 saya start publish article konsep paper lah. ketika tu saya hantar dekat India Science. Ha, jurnal tu memang Q2 lah. Ketika tu memang tak fikir pun Q2 dan sebagainya nak hantar journal free je. Okay. So bila hantar kat, dekat dekat Lean Healthcare tu, bila publish je, tak lama tau. Saya dipanggil, Fazli, engkau ada buat paper pasal Lean Healthcare? Ada, kenapa? Oh cantik. Jom kita buat polisi nak buat Lean Healthcare kat Malaysia. Oh lama. Menarik lah kan. Eh, aku tak explore habis lagi tau. Tapi kau nak ajak, aku join je lah. So buat, waktu dia kata, okay buat resources, Okay, penting kita kat MPC ni kita kena ada buat resources supaya orang tahu apa tu lean healthcare. Apa tu start lah. dia, saya dah start pagi apa? Pagi training pasal lean healthcare. Okay, start dah hospital. Hospital panggil. Okay, set upkan lean healthcare kat hospital. Start lah Arab Saudi call. Kau call, call lah WhatsApp. WhatsApp lah email. Arab Saudi hospital dia email ajak jadi consultant dekat Arab Saudi. jadi ketika tu ada masalah lah sebab universiti tak lepaskan saya. Jadi kebetulan ada Vietnam start. Jadi macam tu, ish, Ayat saya kata, ayat saya lah, minta maaf saya gunakan tu. Eh gila lah. Aku buat review artikel je. Tapi dia punya kesan tu besar. jadi lepas tu, saya tak main-main dah -main dengan review artikel. Jadi review artikel dah tempat saya explore. Apa orang nak, saya cari. Apa apa yang saya rasa benda tu, saya tahu macam contoh lah kan. sekarang ni saya tengah engage dengan dengan farmer. Contoh, contoh engage dengan farmer untuk buat marketing agriculture marketing agriculture. So bila marketing agriculture, saya pun start lah explore dekat Google article. Jadi kalau marketing agriculture dekat Malaysia ni memang memang kalau dalam sebuah artikel tu memang lemah lah. jadi keywords yang pakai kan marketing agriculture tu tidak ada dalam konteks. Jadi farma ni buat Google tak jumpa siapa-siapa. jadi dah saya dah fikir benda tu. Okay now, now kan aku kena buat artikel pasal marketing agriculture. Sebab ada masalah sekarang ni. Memang dari segi masalahnya contoh itu durian. Lambakan durian. So what? Ha, contoh dah kan. Apa nak kena buat. So baru ni apa cepedak pula. Cepedak yang terlebih apa nak buat. So marketing agriculture tu tak nampak cantik. So dia perlukan konsultan untuk bantu dia yang ni. Ha, jadi saya fikirlah. Okay right. Now. Kalau aku nak tulis artikel. Aku tulis artikel ni. Minta maaf eh. Saya cuba nak nak, nak bagi satu penerangan bahawa. Nak jadi pesarah ni. You kena create opportunity. Itu keywords dia. You tak boleh nak tunggu rebut-rebut. Tak perlu rebut-rebut. Sekarang ni kalau you ada kelebihan orang cari kita. Okey, alright. Jadi yang fikir macam tu. Jadi fikir macam sekarang ni kan. Uh, orang cerita pasal masjid baru ni. Ha, cerita pasal masjid contohnya sekarang ni kalau waktu COVID-19 orang kata orang kayangan je boleh masuk. Orang yang bukan kayangan tak boleh masuk. Sistem Q system. Saya punya research, saya punya PhD tu salah satu je pengurusan masjid benda ni lah. Ha, jadi sekarang orang dah start tanya dah, Fazli, set up satu sistem supaya tak ada masalah lah. Kau buatlah queue system, buat pasal decision science, gunalah sistem macam mana nak buat sistem rotation tu. Ha, sekarang benda tu kita dah nampak lama dah. So kalau kalau COVID-19 ni apa berlaku? Oh tak boleh pergi surau dah pergi masjid. Kenapa tak boleh pergi? Kenapa AJK masjid dah boleh pergi? Awal-awal lagi kita dah set up lah. Jadi kena fikir macam tu eh. Orang tulis artikel ni kena fikirkan um, create something. Itu saya buat. Tapi ada jugalah artikel-artikel yang macam Okay, dapat research grant. Benda tu tak boleh nak convert dalam bentuk direct. Ada juga artikel-artikel yang biasa. Tapi kalau tanya saya, you kena do something, artikel tu boleh jadi something. Jangan bukan publish artikel je, dapat citation index, yes. What's next? Okay. Go citation. What's next? Inilah consultation dengan commercialization. Kemudian kita boleh buat intellectual property. Saya dulu intellectual property ni macam, yelah kan, markah. Dapat pergi pergi inovasi. Dulu saya gila. Memang dulu, lepas tu saya stop terus. Kalau tahun 2011 sampai 2014 itulah waktu yang saya buat innovation. Kalau tengok CV saya dapat gold medal sampai 37 medal tu, gold medal tu semua tahun 2011 sampai 2014. Betul saya stop. Saya stop mendadak. Semua kata, "Why why you stop?" So dia kata, "Aku rasa aku dah rasa aku kena faham lah. Kalau aku tengok kat industri, dia buat uh, pergi inovasi tu because of the reason. Dia ada reason. Kita ni nak tunjuk orang, "Okey, aku dapat gold medal, gold medal." So why? So in terms talk, saya tengah fikir. Jadi saya mula fikir pasal paperwork business proposal. Jadi saya start contoh dekat agensi kerajaan. Saya kata saja sembang bro. Aku punya consultant ni tak boleh pergi maksimum ke? Contohlah saya cerita pasal kewangan. Tak de, tak boleh ke aku pergi? Kau bagi aku rate universiti ni aku rasa macam sembang dengan kawan tau. Aku sembang kau sen kau ni macam macam tak appreciate lah uh, akademik punya player ni. Sebab bila bila aku buat aku rasa aku dah buat all out dah tapi kau punya appreciation tu nampak low ah. Hmm. Bro, engkau punya rate rendah bro. Dia kata, eh kenapa? Sebab academic standard lah, bercakap je pandai. Weh, tak betul lah macam ni. Kena betulkan keadaan lah. Jadi dia kata, aku try satu. Dia kata, try satu. Aku try buat next project dengan kau. Aku hantar proposal dan aku nak bagi maximum rate. Korang nak, tak nak, tak nak sudah. Aku cakap macam tu. Alright. Jadi saya buat satu kertas kerja dan saya fikirkan intellectual property. Dalam intellectual property tu, saya ada buat satu something copyright dan bila satu copyright tu saya letak kat belakang. So project tu very gentle saya cakap. So benda ni copyright ni memang originality. So saya boleh custom satu lagi untuk company kalau company nak. So copyright ni saya boleh jual dekat company kalau company nak. Kalau company nak pakai idea saya bagi-bagi. Jadi saya buat training dan saya bagi something. Kalau you nak saya boleh create untuk company ni kalau company nak. Memang lepas tu baru okey. Sebab tu saya banyak copyright. Kenapa saya banyak copyright? Consider ni copyright ni boleh jual. Ha, jadi idea boleh jual. Jadi selama ni kalau bagi idea orang ambil macam tu, dia tak appreciate. So saya akan start guna intellectual property. Saya rasa itulah part yang saya nak commercial. Part of consultation. So sekarang ni ramai orang nak buat apa, apa consultation, nak nak ada something. Saya nak saya dah buat dekat company A, company ni tak nak dengar-dengar lah. Dia nak lepas kat situ, dia nak ada something yang dia dapat, dia boleh commercial kan. Jadi sebab tu dah saya saya dah stop dah pertandingan inovasi sebab bagi saya dia orang dia orang dia orang senyum je. Word-word ni memang dia orang tak pandang pun bila bila saya letak kat belakang award menang anugerah tu industri tak tengok sangat pasal award tu jadi saya fikir okay alright jadi saya kena stop dekat sebab nak masuk innovation tu banyak spend masa kan tidur malam masuk lab apa semua tu jadi saya fikir oh saya nak go through the consultation and commercialization so dekat Myra pun dekat Myra tu dekat universiti ranking dapat gold award dapat inovasi tu markah duduk bawah bukan markah utama bukan markah utama lah duduk bawah-bawah jadi markah yang tinggi-tinggi adalah International Consultation, International Commercialization. Ha, ini markah paling tinggi lah. Paling tinggi adalah International lah. Jadi that's why hari ini saya nak kongsi juga consultant dengan commercial. Kemudian kita buat IP dan entrepreneurship. Entrepreneurship penting lah. So IP isu dekat Malaysia ni, IP banyak. Bersepah memang banyak dekat universiti. Tapi bila kata-kata nak going to commercial dengan entrepreneurship, problem kat sini. Ha, hanging kat sini. So kalau kata kat sini orang bincang ROI. Dekat universiti bincang ROI. Return apa? Return on investment. Universiti spend jutaan ringgit tapi return tak dapat. Ha, ni masalah dekat universiti sekarang berlaku lah. Banyaklah bila cerita IP je, ha, kita orang nak, tak nak, bukan tak nak IP kan. Tapi you ni boleh commercial kan. So sekarang kat universiti pun, ada setengah universiti memang kadang-kadang panggil saya, guide pesarah muda ni, buat business proposal. Siapa nak buat IP, kena attach sekali dengan business proposal. Ha, sebab dengan apa? Kalau kita IP 20 ribu, so apa you punya plan untuk dapatkan balik 20 ribu tu? Ha, jadi ada few universiti kadang-kadang panggil saya bantu pesara muda untuk buat business proposal tu. Okay. Alright, tu sedikit permulaan. Kemudian ada lain, kena ada continuous self-assessment. Ha, so Uh, macam saya lah dulu ni memang saya ni sampai sekarang pun saya memang suka main lego lah So memang saya monitor lebih kurang exactly lebih kurang macam ni lah Kalau you tengok kat belakang tu whiteboard itulah saya Kalau you pergi kat office saya tu dekat opsi kiri kanan depan belakang Luar office saya bukan dalam bilik eh Penuh dengan whiteboard Okay Benda tu since saya Since lama lagi 2012-2013 saya dah set up lah Benda tu And Kita panggil workplace Jadi benda tu bukan apa saya nak measure diri saya apa yang saya nak buat Apa yang saya kena buat Apa benda yang saya kena explore Apa benda Jadi Ketiga tu memang, uh, memang orang kata, macam saya lah, saya punya problematic kan. Tidur pun ke lah ketiga tu. Tu 2011 sehingga 2014. Tu waktu yang peak lah. Tapi bagi saya, uh, suddenly work hard tu kadang-kadang tidak menjaminkan sesuatu sebenarnya. Yang paling penting work smart sebenarnya. And, uh, dulu memang saya tak percaya benda perkataan ni. Work smart, work smart. Sembang je smart, smart. Action tak ada. Tapi ternyata work smart plus action tu yang terbaik. Bukan work hard. Okay still remember that we are under construction. Ini selalu saya cakap lah. Aku fikir apa-apa pun still under construction. Kalau kata dah capai sesuatu je, aku fikir, okay, aku ni tak bukan apa-apa, bukanlah orang popular, bukanlah orang apa-apa, bukan aku ni naik atas kenalan, bukan atas kabel, atas diri sendiri. Kalau aku berjaya hari ni, dah cukup. Dah cukup. Senyum sikit, dah cukup. Aku kena fikirkan untuk besok pula. Esok belum tentu aku dapat macam hari ni. Aku kena fikir pula. Itu saya. Saya tak pernah fikir yang macam, saya dapat hari ni, saya nak seronok. Saya nak rasa bangga. Tak. Bangga tu memang tak ada istilah lah. Bangga tu, bangga untuk diri sendiri. Okay, kita buat self-reward, ha, belanja dengan anak bini makan, lepas tu cukup. Dah, fikir kepadanya, eh, esok aku nak buat benda ni. Wuih, aku zero ni benda ni, tak tahu apa-apa. Still start learn lagi. Itu ha, sayalah. Okay, straight time management. Memang saya kat sini memang ada masalah sikit. Tapi saya fikirkan lah, how to manage dengan time management lah. Ha, saya mengakulah, kalau saya dah pergi satu kursus tu, tengok. Kalau satu hingga sepuluh, saya rasa memang saya nak dapat 10 tu impossible lah. Belum lagi lah. Okay. Tapi you kena time management sangat penting eh. Lagi-lagi kalau nak deal with people. Okay. No need to lead price winner. Saya memang, saya katakan no need lah. Ataupun slash lead price winner. So, kalau menang tu bonus lah. Ha, tu saya faham betul-betul tu. Mula betul, saya tak faham. Menang tu bonus. Apa bonusnya kan? Jadi, oh betul lah. Kita tak, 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 tak terlalu mengharapkan kemenangan. Walaupun kita letakkan benchmarking untuk winner. Tapi itu bukanlah satu benda yang pengakhiran. Jadi bila kalau kita mampu nak drive kita bukan price winner maksudnya kita dapat satu dapat menang okey bonus tapi aku bukan winner aku ada benda lagi nak kena buat. Jadi yang tu dia katakan continuous tu, continuous tu. Contribution to nation, ah ha, ni kena fikir. Kalau you nak jadi consultant, nak commercial, kalau you tak fikir pasal nation, ni maksudnya you memang nak tak memikirkan opportunities lah. So kalau you memikirkan opportunity, of course you akan contribute to nation. Commercial to research output, ini selalu benda yang selalu-selalu selalu fikir. Kalau nak buat research selalu fikir bila buat research betul, -betul saya kacau kawan saya. Bro. Contohlah saya macam dengan kawan panggil bro kan. Bro, ni buat research okey dah. Lepas tu dia mati macam tu je tau. Lepas ni kalau kita buat research, lepas dah siap, aku tak kisah kau nak masuk tengah inovasi ke mesti dapatlah goal buat ni. Nak tulis artikel, dapatlah Q1. Tapi what's next? Apa lepas tu? Bergubur ni, benda ni tak jadi apa-apa ni. Baik kita buat macam ni. Kita buat lagi kecil, lagi simple. At least benda ni clear. Kita dapat guideline ni. Kita dapat FAQ ni. Ni contoh macam sekarang ni saya cerita lah kan. Ni memang cerita-cerita saya lah kan. Saya nak develop uh, FAQ untuk semua industri dekat Malaysia ni. Especially untuk governments. Bila so, government ni banyak persoalan. Kalau saya tengok dekat suat khabar ke dekat kat mana-mana dekat Facebook ke dekat Insta je semua netizen duk blame A, blame B, blame D orang kata ni government tak bagus ni orang tak perform ni jawapan ni satu je communication jawapan ni communication communication tak berkesan Memanglah keluar kawasan khabar bercakap, yes, komunikasi. Tapi saya cakap ni komunikasi berkesan. So, cerita dia FAQ. Frequent ask question tu tak ada. Jadi, kalau kata you ready can FAQ, update by weekly. So, orang tak ada pening-pening. Kalau nak tanya apa-apa pun tengok FAQ je. Tu jawapan dia. Tapi FAQ tu tengok tu betul-betul lah. Kena dapat approval lah. Jadi, kalau tanya saya, selesai ni. Jadi, kalau kita selesaikan masalah persoalan-soalan, orang duk tanya dengan ada good jawapan, jadi tak ada masalah. Tapi ada satu masalah kita dekat industri ni. You can come out dengan answer, tapi you tak ada buat action. Ha, sebab, tu, sebab tu kalau tanya sekarang ni, kalau saya dekat dekat agensi, saya cakap kita kena buat action research. Kajian tindakan, kajian tindakan. Kita nak polish supaya uh, semua staff-staff ni tahu yang kita kena do to action. Work for action, work for action. Sebab kita nak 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 tally dengan FAQ. Saya dekat sini. Ha, jadi kat situ lah. Sebab apa saya tengok kat luar negara, kebanyakan cerita pasal COVID-19 ni salah satu solution dia FAQ. Memang FAQ, industri kan bila automatically bila kena convert daripada offline kepada online So dia banyak klien, dia tak nak hilang klien Supaya banyak soalan, orang telefon tak ada orang angkat, orang email tak ada orang nak balas So dia buat platform FAQ Jadi setiap klien dia buat FAQ, update by weekly Jadi customer tak risau, apa masalah dia tengok ke FAQ je Oh dia buat FAQ tu pun smart Boleh buat searching, boleh tengok benda yang baru Jadi customer tak hilang, klien tak hilang Engagement dengan customer tak hilang Ha, jadi kat benda-benda tu kalau kata potential kelas semua pun ada. Tapi saya tengok kat Malaysia tak pergi kepada FAQ tu. Itu ha, tu persoalan dia. Tapi saya dah get ready lah. Adalah satu dua tempat dah dah, prepi, dah, dah, ready dah kertas kerja. Kalau once orang nak buat FAQ, kita dah ada dah kertas kerja tu. Okay. Publish good article journals. Okay. Sebelum tu sale and realize lah. Ni dua combination lah. Kemudian publish good article journal web of science corpus ni. Okay. Alright, persediaan ni nak kena tahulah sedikit persediaan Okay, modal ini ah, ni cakap lah, kalau buat research sebenarnya, ada yang perlukan modal besar, ada modal kecil. Tapi bagi saya, kita ada banyak yang boleh mulakan modal yang mudah. Contohnya sekarang ni, kita boleh buat apa? Gunakan soal sidik secara online. Eh, untuk untuk research ni, ada satu benda yang saya nak kacau sikit orang industri. Bila buat soal sidik ni kan, oh kena ada teori, kena ada literature review, kena ada apa semua kan. Okay, relax. Kita punya, what is your purpose? What is your purpose? Dalam research, ada nama dia explore tau. Explore after you read article journal, apa yang kita read daripada akademik ataupun platform artikel yang sah, kita boleh come up dengan suasidik tu sendiri. Ha, itu satu benda lah. Yang kita orang Malaysia ni paling takut. Tak tahulah kenapa nak bangunkan suasidik cukup takut. So that's part. You boleh ambil sumber daripada suara khabar. Okay. Kalau katakan suara khabar tu tak penting. Baik tutup je suara khabar tu. Biar jadikan Malaysia dia satu-satunya negara yang tak ada keluarkan suara khabar. Okay. Kalau tak percayakan suara khabar. Okay. Jadi um, ada artikel jurnal, ada thesis, ada white paper, ada annual report daripada company. Saya selalu baca annual report tu. Okay, kalau you, you, kalau you perasan eh, untuk faham tentang situasi industri, very simple lah. You baca annual report, bagian depan tu. Okay, kewangan tu kewangan lah. Kewangan is, not, is nothing, it, bukan kita punya bahagian lah. Kita tahu company memang performance ni macam tu lah, sama ada moderate atau success tu je. Tapi you kena tengok yang dekat depan tu. What is dia punya agenda? yang bahagian depan muka surat depan tu yang CEO punya slot apa dia tulis kemudian apa tulis vision mission study tu je study tu je dan you nampak lah apa dia nak so based apa yang dia nak memang kita kena propose ha, Itu kelemahan kerajaan kalau kerajaan itu kelemahan dia kalau kita tengok kerajaan dia dia, dia dengan visi dengan misi kalau you buat kertas kerja you kena align benda tu sebab nak tak nak sampai hujung tahun dia nak beritahu kau dia capai apa matlamat dia dia capai visi dan misi dia biasa tu KPI So biasanya industri dia dia visi dengan misi dia lain. Dia KPI dia tak nampak dekat visi dan misi. Tapi kalau government nampak jelas visi dan misi. Ha, jadi kita kalau nak kerja tu memang kena tangkap lah. Kita kata one of the objective boleh bantu dekat industri tu sampai KPI benda ni. So selari lah dengan visi dengan misi tu. Kalau dia tak buat benda tu susah sebab dia tak nampak kepentingan kenapa dia nak terima projek kita. Okay, membangunkan dan mengetahui tahap pengetahuan, kemahiran dan kepakaran. Tidak perlu tamak, wujudkan kolaborasi. Ini sangat penting. Baru ni saya bawa ajar artikel. Orang nak belajar tulis artikel, saya ajar TOT. Baru je habis. Bau habis malam, lima hari. Okay? Jadi, kita kata saya ada, ada satu modul tu cover dia orang macam mana nak tulis artikel almost dalam 120 artikel daripada satu research project. Maksudnya, satu research project atau satu tesis boleh keluarkan 120 artikel. So salah satu benda yang kita boleh buat kalau fikir seorang nak fikir 120 artikel tu memang tak mampu nak buat. Jadi why not kita menjadi orang yang buka peluang kita buat outline, buat tajuk. Okay, kemudian kita ada buat abstract. Kemudian kita buat outline. Outline tulislah sikit-sikit dalam satu muka surat ke. Atau dua muka surat. Kemudian kita invite kawan kita. So nak invite tu carilah kelebihan. Nama pun kolaboratif. Nak invite kawan kita dekat international. Kawan kita bagus ni. Syarah baru. Dia pun perlu mentor. Jadi kita guide yang baru. Jadi kita nak buat artikel kata lima otos. So kita boleh invite empat orang. Nampak tak? Cara you bayangkan you ada senjata senjata yang paling mahal dekat sini you boleh keluarkan 120 artikel dan you ada kuasa untuk berkolaborasi orang mesti suka je kalau orang tak suka tak apalah tak payah ambil dia ambil orang lain you start berkolaborasi you just imagine kolaborasi tu dalam universiti luar universiti dengan industri dengan, industri, dengan international dengan negara, negara jiran Thailand Indonesia you ada satu benda yang you boleh buka dan orang lain kalau contohlah kan kalau kena gaya topik tu kena dengan saya orang ajak saya nak berkolaborasi satu artikel saya terima sebab saya kata eh seronok dapat kolaboratif. Ha, jadi saya terima. Tapi yang orang yang paling baik kat sini orang yang membuka peluang itu. Ha, orang yang mencipta peluang tu tu sangat penting. Jadi yang nak buka peluang ni kadang-kadang dia, dia kena smart je lah dia kena smart je lah. Jadi macam mana nak buat buka kolaborasi yang tu yang semalam saya ajar lah. Bahawa dia kata betul. Kalau kerja fikir seorang-seorang memang memang susah lah. Boleh lah satu dua tiga buat sendiri. Yang lain-lain buat kolaborasi. jadi you jangan risau. Kolaborasi of course lah. Kalau you collaborate nama you kat depan lah. jadi yang belakang-belakang tu member lah. Tapi you kena smart lah. Satu lagi macam mana nak belajar teamwork and kolaborasi ni. Ah satu benda yang kita kena belajar jugalah. So you kena banyak learn lah. Macam mana nak nak berkomunikasi dengan orang, macam mana nak engage with people, macam mana nak persuade, macam mana nak deal pasal negotiate, macam mana nak to be neutral, nak jadi seorang sahabat, bukan seorang yang push factor Ada orang macam nak jadi itulah, to lead the winner, nak jadi leader, nak jadi leader, nak lead everything semua dia betul, jadi kena ikut cara dia, it's not good lah Kalau tanya saya, sembang-sembang friendly je Okay, okay, okay. Kau buat macam ni. Tak apa. Buat je layan. Kalau tak tahu nanti kita discuss sama-sama. Okay. Yang kau buat benda ni. Okay. Aku tak nak bagi specific deadline. Tapi kita nampak properly lah. Kalau kita nak terbit tahun ni, it's better, it's good lah. So, kita try yang ni. Kalau kita lepas yang ni, aku bagi second paper. Kita ada banyak paper tau. Seriously, ada banyak second paper. Tapi first paper ni, kita buat elok-elok lah. Kita nampakkan, this is a success lah. This is a critical part lah. Kalau kita boleh buat ini lagi baik, kita boleh buat lagi baik lepas ni. Ha, jadi macam tu lah. Jadi macam, okay. Kita ada direction. Orang dengar pun, Oh, it's good lah Fazli ni. So ni dia first. Tekan pernah dia second. Oh, so ni consistently ni. Itu dia kata continuous assessment tu. Jadi saya memang fikir kalau kalau buat A, saya nak buat A. Saya dah fikir dah B nak buat apa. So saya dah boleh, okay, kita buat A dulu. Apa-apa kita buat A tu. Jangan fikir banyak. Kita settle A tu. Itu ayat tak bagus tu. Itu ayat negatif. Ha, jadi kena fikirkan satu-satu ayat-ayat positif bila nak buat collaborate. Okay. Apa mesej yang hendak disampaikan dalam artikel tersebut. Okay. Kadang-kadang contoh kan. Contoh very simple. Pernah berfikir. Eh, kita ni kalau buat artikel, kita boleh upkan company tau. And, jadi contohlah kan, nanti company akan ambil statement research kita, dia akan masuk dekat dia punya media ke, dia punya annual report ke. So automatically, nama kita naik juga tau sebenarnya. So macam lah kita nak buat, kita buat research, kita mohon sedikit research grant kat company tu, motif dia, dia punya output tu nak ningkatkan reputation dengan dia punya image. So dia boleh masuklah dekat packaging dia, dekat produk tu, dia kata... Boleh katakan produk kita ni paling efisien di Malaysia based pada research yang kita buat. Oh, tu dah fikir tau. Lah. Eh, menarik tu. Jom kita buat proposal dekat industri. At least kita nak buat research kat dia bukan sekadar nak kita ni buat research suka pergi kat company nak tengok masalah dia. Jadi saya tak tulis problem statement. Nah, ha, itu satu benda yang saya kena ubah. Saya kalau dekat industri, saya tak guna perkataan problem statement. And so kita kata kat sini adalah opportunity. And ha, opportunity tu gantikan dengan perkataan problem statement. Ah, ha, ni panggil research opportunity, research opportunity and contributions. Ataupun saya gunakan setengah company itu, dia tak pakai perkataan contribution, dia pakai performance. Saya buatlah in term of research opportunity and performance. So dia boleh tengok, oh bagus ni. Dia, dia dapat something. Oh menarik, bila you buat research, oh kita orang boleh, boleh, boleh tak ada masalah. Ha, tapi adalah sikit perjanjian sikit, simple letter yang bawa kita kata, kan Malaysia kan cakap, that all, 99.9% Uh, uh, yang kata boleh bebaskan uh, apa ni uh, kuman atau bakteria. Mana dia dapat sumber tu? Sumber tu daripada research. ah uh, jadi research pada siapa? Research daripada universiti. Universiti mana siapa? Kalau katakan saya daripada UPSI. UPSI dapat research grant daripada official dan saya dapat benda tu based pada research. Uh, jadi company pun happy. So macam mana nak dapat 99%? Ah uh, tu tugas kita lah selaku researcher. Macam macam mana you nak know how to identify sample untuk nak dapat 99% tu? Semua orang buat Toyota pun buat benda yang sama Okey, Kalau nak dapatkan Free voucher uh, Free voucher Ataupun free apa uh, Label label Untuk servis kereta You jawab questionnaire uh, Dapatlah voucher RM20 ringgit, ringgit, Ataupun dia dapat Cuba tengok orang yang Kalau orang nak bagi dapat tu Orang nak bagi RM20 Orang nak bagi servis percuma, cuma Semua skala liquid Tinggi-tinggi je uh, Jadi orang bagi tinggi kan eh. Kadang-kadang Orang pergi buat kat roadshow Saya dah buat roadshow Dah tahun lama dah uh, Pergi dekat Shopping complex uh, Buatlah roda impian Ke apa benda Bagi free gift Buat questionnaire jadi bila tengok hadiah dulu Tengok hadiah bagusnya Orang tak fikir banyak Dapat 5, 5, 5, 5, 5 je So pun nampak Kalau tanda 5 hadiah dia besar Kalau tanda 4 hadiah dia kecil Yang tu tu result to industry Ini tu yang industry claim tu 100% baik 99% baik Siapa yang buat tu? Research yang buat Kalau dia research tu dia buat sendiri Kalau research tu dia buat sendiri Bias ha, Itu yang benda yang yang kadang-kadang kata -kadang consider katakan kawan saya aku tak layak layan seorang-seorang kan korang lah yang kena buat benda ni aku cuma bagi idea je kalau korang ada proposal mai aku tengokkan proposal tu okey ke tidak okey alright jadi sebenarnya banyak benda yang bila sebut modal ni kadang-kadang kita boleh juga buatkan kolaborasi yang kita dapatkan research grant nama dia dalam akademik adalah research grant apa yang anda cuba sampaikan dengan berjaya dan meyakinkan pembaca okey pernah pernah sebenarnya saya cakap dengan kawan saya kawan saya ni ejen insurans Uh, jadi agent insurans ataupun yang kerja-kerja check client lah. Kredit eh, card, insurans yang saya dah kerja first year saya kerja tu. Saya kerja lepas saya degree tu saya punya kerja. Okay. Lepas master lah contohnya. Bukan lepas degree lah, lepas master sorry. Degree saya tak kerja sebab space 2 bulan je. Lepas degree 2 bulan saya masuk master lah. Maksudnya tak kerja apa sangat lah. Okay. Jadi saya nampak. Bro kau nampak tak aku jadi apa? Apa aku punya idea? Saya tunjuklah proposal 2 page. Apa? Aku tak pernah jumpa lagi kat Malaysia. Kenapa? Aku buat kerja marketing, tugas aku memang cari klien. Semua orang kata aku banyak database. Engkau nak jadi manager aku, dia kata. Saya nak buat marketing kepada agent insurans. Ni kesian aku tengok agent insurans ni cari klien tak jumpa. Tak apa, biar aku turun cari klien untuk korang. Ui, aku tak pernah jumpa lagi benda ni. Biasa aku cari klien. Ni kau nak bantu aku cari klien. Ini best sangat lah ni. Ha, jadi, macam persyarah. Saya tanya profesor, contohlah dulu. Saya ingat lagi 2000, 2011 saya pernah melawak eh, dengan profesor. Prof, prof macam-macam buat. Tapi prof layan sorang-sorang malam-malam buat kerja surat, nak kena buat claim lah, nak buat cut slide ni. Profesor kot takkan nak buat benda ni. Prof nak manager tak? Saya cakap dengan prof, prof nak manager tak? Tapi prof kena bayar lah, saya tunjukkan kawan saya. Ni kawan saya jadi manager ni. Ha, tapi saya sembang lah prof kan, gaji RM20,000, yang ni RM15,000. mana boleh saya bayar RA pun RM1,500. Ha, tengok pemikiran prof dah lain. Nak bayar orang RM1,500. Tapi Prof nak orang bantu A, bantu B, bantu C. Kan? Saya cakap Prof, kalau saya jadi Prof, saya cakap melawak Saya jadi Prof, saya nak cari saya, saya, nak cari manager. Ui, biasa macam artis pula ada manager. Pesyarah ada manager. Tak, memang pesyarah kena ada manager. Kan? contohlah, Prof kena bayar ada RM10,000. RM10,000 tu sikit sangat. Kalau Prof bayar RM10,000 tu, dua tiga kali job, confirm dah kena curi lah. Ya? Oh, tengok, bagus Profesor ni. Macam mana dia berjaya? Oh, dia ada manager. Berapa gaji manager tu RM10,000 Kita up pergi bayar RM15,000 Dia datang kat kita Oh macam tu ya Macam tu And Marketing dia tak ada setia sangat Siapa yang bagi better offer Dia belah oh, Lepas tu saya cerita kat dia lah Saya cerita-cerita Dia kata menarik lah Fazli Saya tak payah fikir benda tu Tak payah Prof tak payah fikir apa-apa Tahu-tahu Prof hari ni bagi talk kat sana And Prof satu hari bagi talk Berapa orang bayar ha, oh, Hari ni kena buat report Bukan Prof yang kena buat Manager ni kena buat lah Uh, siapa susun jadual? Manager ni akan susun surat menyurat nak isi borang MOU MOA manager ni nak buat Prof, prof pagi-pagi minum kedai kopi je lah patut kan petang supervise student apa semua kan jadi manage tu nak cari student pun prof nak tak student dari UK belajar dengan prof mana nak cari student PhD dari UK manager dia kena buat lah dia kena carilah student PhD untuk prof ush menarik <laughs> saya cerita dengan banyak kawan kata semua menarik ha, cuma satu je lah yang tak menarik adalah isu gaji lah Ha, itu yang saya kata, okey masih belum sampai lagi pemikiran ke arah tu lah. Maksudnya, berapa nak bayar kalau RM1,500 boleh? Mana ada orang nak bayar RM1,500? Dia manager ni full time. Dia tak boleh lah. Part time, part time tak jadi apa. Ha, itu benda yang saya cakap lah. Jadi, saya, saya, cakap terus terang eh. Ini in future akan jadi satu. Sebab saya tengok role model kat luar je. Jadi, kalau kita yang ada PhD ni, kalau tak dapat jadi pesarah, you jadi manager. You jadi manager kepada pesarah. Tapi you kena tahu lah kalau kata dia nak buat artikel jurnal. Kita tahu lah buat artikel jurnal. Nak jadi manager kena tahu lah macam mana nak buat artikel jurnal. So you boleh cari dengan dia. Okay ni peluang prof boleh masuk Q1. Prof buat je jurnal ni masuk Q1. Nanti saya prof dah buat nanti saya ajar-ajar sikit saya bantu. Ha, uh, kan? Itu perlunya manager. Tapi kalau tanya saya tu nak, saya nak beritahu bahawa kalau kita tahu yang kat luar tu yang pandai cari database orang insurans, orang buat loan tu pandai buat database. So bila kita bagi offer nak jadi marketer pada dia orang pun dia orang terkejut. Push menarik. Ini profesor ni, ilmuwan yang duduk ada atas tinggi ni. maksudnya profesor lah kan. Still kita kalau kita offer jadi manager, still dia macam, wish, bagus. Jadi tu maksud saya lah in term of, bila kita boleh fikir pasal ke situ, maksudnya memang you orang yang smart lah. dulu saya tak fikir, saya fikir kerja tuan malam, buat resurs, tak tidur lah apa, ha, buat pengomersialan, masuk pertandingan inovasi. And buat Kalau buat produk, memang 2-3 hari tak tidur. Bangun-bangun je, settle, settlekan produk. Saya dulu banyak buat software kan Buat coding apa semua Jadi Eh sampai bila aku nak macam ni kan ha, Jadi Bila fikir balik Okay Betul lah orang kata Work hard tu Penat lah akhirnya ha, Kenalah work smart Jadi T word dia adalah Collaboration lah Collaboration ni sangat penting So collaboration tu betul lah Profesor tadi Dia collaborate dengan manager So without manager Memang tak ada apa-apa lah ha, Okay Kalau tanya saya Itu cover dekat time management Siapa ada kelemahan Time management At least you kena do something lah ha, Salah satu keadaannya adalah Buat kolaborasi ataupun you perlukan assistant macam uh, apa ni uh, manager tu. Tapi saya cakap terus terang manager memang payah nak cari lah. Susah nak cari manager. So nak jadi manager pun you kena betul-betul proper lah. Uh, saya pernah cakap, saya pernah cakap kawan saya, aku ni kalau kata uh, aku rasa aku nak break lah, aku nak aku nak rehat, nak berhenti jadi pesyarah ni, aku nak jadi manager lah. Aku propose kat dia je. Kalau dia nak nak tak nak sudah. Kau nak letak apa? -apa? Kau nak letaklah gaji RM50,000 Kalau dia nak lah, kalau dia tak nak tak apalah Kenapa? Sebab dalam tu aku yakin. Sebab sekarang kadang-kadang saya tengok kawan saya ni. Oh dia ni orang sains. Dia buat produk bagus. Produk tu saya dah kira dalam kat Excel. Saya dah kira kat Excel. Ish. Dia ni kalau pesarah ni. Kalau dia tak jadi pesarah. Kalau orang pandai pancing dia. Kalau set up company. Kalau buat produk dia. Kita susun macam organisasi. Lain macam produk dia ni. Boleh pergi jauh. Ha. saya pernah tunjuk kawan kawan baik dia. Saya pernah tunjuk. Bro. Kalau kau betul, kalau kau rasa kau tak nak. Kalau tak nak jadi berhenti cari pesarah. Kau jadi pesarah kau bagi aku manage semua benda ni. Aku dah kira dah, ni untung kau. Kan? Right? Ni berapa zakat yang kita boleh bayar. Best ni bayar boleh zakat banyak. Ini gaji aku. Senyum dia. Ui, banyak gaji kau. Kau tengok logik lah. Benda kena buat ni, nampak ni semua ni. Kau fikir benda ni. Kau simpan aku punya idea ni. Kalau kau rasa-rasa kau nak hello aku, kau hello. Kan? Right? contoh. Sebab saya dah study dah benda macam ni. Benda ni memang memang saya memang costing ni orang. Memang apa orang kata kalau cash flow tu memang memang saya tengok. Okay? Minta maaf lah hari ni saya banyak share pasal experience. Saya nak buka sebenarnya. Nak buka. Nak jadi persyarah. Bukan hanya okay, buat research grant. Nampak sekarang ni? Oh, dapat research grant. Lepas tu, dapat artikel journal Q1. Masuk pertandingan inovasi, dapat gold award. Ada. Dalam slide kan saya tunjuk macam mana dapat. Ada. Tapi antara lebih penting kat sekarang ni, yang bahagian diri kita ni, kekuatan diri kita ni, kemampuan kita untuk berfikir in future kemampuan kita untuk keluarkan segala effort tidak menunggu tidak menunggu peluang tak perebut peluang you kena cipta so pentingnya collaboration collaboration ni the best keyword sekarang ni markah yang paling tinggi sekarang collaboration kalau kena markah dia sekarang yang paling tinggi adalah MOU MOU maksudnya usaha sama kita dalam agreement buat perjanjian dengan antarabangsa kalau you tak ada engage you tak ada collaborate dengan antarabangsa macam mana nak buat MOA Okey tulis artikel jurnal. Artikel jurnal markah yang paling tinggi adalah Q1 berkolaboratif. Maksudnya kena ada artikel tulis bersama dengan antarabangsa. Kalau you tak kolaborasi, you tak dapat full marks. Okay, semua benda ni adalah keyword dia adalah kolaborasi. Cuma kita ni siapa? Ha, saya letak. Saya kata diri kita ni under construction. Kita ni siapa? Nak ke orang invite kita bangun-bangun tidur check email, dia orang jemput kita pelawa kita. Kita siapa orang nak collaborate? Jadi kita kena buka jalan. Kita yang ajak orang. Kita yang pelawa orang. Kita yang susun tim, kita yang generate something, kita generate. Kan? Kita bukan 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 kadang nak bukan nak apa? Nak mengharap. Kita tidak mengharapkan. Ha, jadi kita consider dia kita mengharapkan tu kita berdoa aje. Kan? Tapi usaha dan tindakan tu kena kena buat. Kan? Kalau kita tak bertindak, kalau kita tak mulakan, bagi saya susah kita nak berjaya lah dalam konteks ni lah kan. Tapi ada orang rezeki memang datang bergolek tu rezeki dia lah. Tapi kalau saya memang saya selalu kata rezeki datang menggolek tu semua bonus. Yang paling penting saya kena usaha. Kalau saya tak usaha saya tak dapat. Okay Alright, ni perkongsian uh, 5 y ni ni nak masuk benda yang penyelidikan eh. Kita nak masuk penyelidikan sedikit. So saya nak beritahu ni pengalaman saya very basic pengalaman tu semua orang akan dapat pengalaman tu kalau bakal jadi penceramah ni kena tahu you kena fully utilize you punya thesis macam saya. Yang pertama adalah engineering doctorate saya lah. So memang saya buat uh, sam model dengan tools saya ceritalah Sam banyak Sam model ni saya memang jadi trainer saya dah mengajar Sam maksudnya belajar Sam dan saya start mengajar Sam itu pada tahun 2009 ha, 2009 2010 2011 2012 ha, itu tahun kalau you nak tahu itu kalau you tag kalau you check kat Facebook tak ada sebab saya tak join Facebook ketiga tu memang saya ada mengajar orang mengajar Sam lah ajar kat universiti dan sebagainya tiba-tiba hilang pada tahun 2013, 2013 kot last, saya tak ajar dah Sam. Sebab bagi saya dah ramai orang ajar Sam. Ketika tu saya dah fikir dah. Mengajar Sam ni sekarang okey lah. Aku tak ramai. Dua tiga orang yang tahu pasal Sam ni. Boleh ajar. Besok-besok kalau orang dah pandai. Hmm, simpan je lah aku ni. Jadi saya dah fikir dah. Saya dah pergi pada tools. Ha, pasal tools ni lah yang saya buat buat innovation sebenarnya. Lepas tu dah start buat tool-tool kat industri. Tapi lalas kereta aku kena kalah juga tool ni. Sebab industri laju sangat. Automotif laju. Tak, tak terkejar. So bila dah start masuk industri dah tak terkejar. Okay alright. Jadi benda tu kena ni. Lepas lama-lama kawan dengan kawan-kawan social science, kawan-kawan dengan pensyarah social science kan. So antara projek yang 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 saya buat ni lah penjanaan dana masjid. Menarik ni isu society kan. Benda yang baik pula kita nak supaya masjid dekat Malaysia ni lepas ni tak payah bergantung pada kerajaan. Kan? Jadi sekarang ni nak buat apa masjid? Oh kita bergantung pada kerajaan, bergantung kepada apa ke infak, infak orang society karya infak. Jadi kalau tanya saya what's next? So kita buat penjanaan dana lah macam mana nak buat penjanaan dana ni tapi dengan masa yang sama pentadbiran pengurusan pentadbiran kewangan kita bagus tip top dengan bila kita buat penjanaan dana ni ha, jadi fikirlah keusahawanan ke apa semua kat sini dan dia ni sustain ni projek saya ni 2011 sampai sekarang ni masih sustain lagi masih sustain lagi ha, melibatkan satu universiti so dah banyak dah apa yang kita buat penjanaan dana masjid ni melibatkan banyak universiti dah okey alright jadi itu PhD saya yang ni PhD saya yang kedua ha, Alhamdulillah dah grad dah. Ini grad lama sangat ni 8 tahun ni. Ha, yang ini buat tiga tahun je. Doktorate buat tiga tahun. Yang ini PhD buat lapan tahun. Okay. Alright. Kemudian apa yang saya dapat buat tu, benda tu sebagai saya, kita kena kena smart juga bila dapat student. Saya ni memang ada satu masalah paling besar kan. Saya bidang saya engineering. Okay. Dah blend nak ada ekonomi sikit. Okay. Duduk kat fakulti pengurusan, dekat UPSI. UPSI ni terkenal pendidikan. Orang dalam bidang pure tak datang UPSI. Itu satu benda. Orang pure tak akan datang UPSI. lah ranking duduk bawah. And kemudian bukanlah bidang-bidang pure, dia bidang pendidikan. Susah nak cari student. Jadi saya kena do something. Maksudnya orang nak datang ke UPSI because of ada allowance. So semua student saya ketika itu yang jadi student master saya sebabkan semua jadi GRA. Itu je. Saya nak dapat student, jangan mimpi lah. Dapat je proposal masuk ke universiti. Orang yang pertama yang takkan fikir adalah saya. Orang takkan fikirkan saya. Sebab Fazli ni bidang ni lain. Dia bukan bidang pendidikan. Orang tak ambil pot pun nuru Fazli ni. Jadi kalau saya nak survive dalam dunia akademik, kalau saya nak dapatkan student master jadi penyelia, saya kena usahakan sendiri. Semua ni, semua ni based pada research grant. Eh, semua research grant. Student degree ni, memang saya pun fikir dia, kalau student degree ni pun, mau-mau dia tak nak pergi dengan saya. Sebab saya fikir kan, saya ni bukan orang dalam bidang pendidikan. Tak ada siapa nak pergi kat saya. Jadi saya buat iklan. Siapa student degree nak jantik saya di penyelia, saya bagi allowance. Tak pernah orang bagi allowance kat student buat final year project. Saya bagi allowance. Sebab nak bagi ada student. Ha, teruk ketika tu. Kalau cerita dengan orang, orang nampak macam sedih kan? Saya tak pernah rasa cerita sedih. Kalau tak ada rasa pengalaman tu, kalau tak rasa tertindas macam tu, saya tak jadi sekarang. Ha, saya rasa ketika tu tak apa. Alright, ini good challenge untuk saya. Kalau kerja kat industri, lagi macam-macam challenge. Kerja kat akademik, tak ada student tu kerja kecil je. Kalau tak ada student, tak apa. Kita cari student. Ha, kalau student tak datang, kita tahu macam mana nak ikat supaya dia datang ha, Student perlukan kewangan, dia kena support kewangan ha, Jadi kita buat marketing sikit, dia orang datang Itu contoh dia ha, Cuma sekarang ni, barulah saya dapat ha, Barulah saya tak minta pun, student datang Itu sesudah berapa tahun tu? Sesudah 10 tahun Sesudah 10 tahun Tapi antara awal tu memang saya kena usaha untuk dapatkan Benda-benda ni semua ha, Jadi kalau tanya saya Saya memang ada satu bash Saya tak ambil pun student PhD saya, saya ambil student saya 12 orang 12 orang master by research Itu based pada research Berapa tahun? 3-4 tahun tu Semua tu dah grad 12 tu dah grad semua Baru 2015 Saya cakap dengan kawan saya In charge bagian student ni Aku nak supervise student PhD Saya ambil keputusan Saya tak tamak Saya kata ok saya nak train master dulu Saya nak dapat betul-betul howl Macam mana nak supervise student master ni Kemudian baru 2015 saya lewat tu. Saya betul-betul pada -betul 2012 saya dah boleh sebuah PhD saya tak nak. Saya nak buat 2015 baru saya sebuah PhD. So 2015 tu saya buat dua percubaan. Satu percubaan ambil student yang basic iaitu pure lah daripada master by research buat PhD. Satu lagi fast track. Student pertama dekat fakulti saya tu buat fast track adalah student saya. Maksudnya ambil degree yang first class, tak buat master, betul buat PhD. Buat dua ni buat eksperimen. Gradkan apa-apa, gradkan dua orang ni dulu. Saya tak ambil student PhD yang ramai Gradkan dua orang ni Dan dua orang tu grad Barulah saya ambil student banyak So sekarang ni kalau student PhD saya 40 orang pun saya tak risau Saya tahu macam mana nak manage my student Mungkin dia rasa tak percaya Dia tinggal-tinggal dia orang Dia nak atau tidak Mostly student saya sem 1 semua dah proposal defense Mostly Yang tak nak tu dia berdegil dia Bukan berdegil lah Ada masalah kesihatan Ada masalah Itu isu covid dan sebagainya Tapi kebanyakan sem 1 dah proposal defense Sebab why? Saya dah buat pilot dah dua orang untuk student PhD tu macam mana nak buat. Sekolah master by research sekarang ni memang tak ada masalah. Ha, tapi saya off, saya banyak off nak supervise student master sekarang bagi saya. Tak apalah, ni this time saya nak buat untuk PhD dulu. Tapi I can come back balik buat untuk master. Tapi buat masa sekarang ni whole. Dah banyak dah. Kalau tengok dalam CV, banyak sangat dah student master saya, saya cover. Okay. Jadi nak cerita tentang macam mana kita menjadi supervisor yang baik untuk master dan degree. Ingat, nak cari student pun kena buat marketing, kena dapatkan research grant, Okay, macam mana nak supervise student supaya dia dapat grade on time. Orang orang mungkin gelakkan saya, apa dah kau tengok, nampak sangat doctorate dia tak bagus. Kalau doctorate dia bagus, PhD dia mungkin dia kena siapkan 2-3 tahun je. Biasa orang second PhD ni semua orang cakap, buat second PhD 2-3 tahun boleh siap. Tapi kenapa si mamat ni, si pakcik ni buat 8 tahun. Nampak sangat dia tak bagus buat research. Contoh orang faham macam tu. Tapi saya orang tak tahu, saya nak rasa macam mana PhD 8 tahun. Saya nak rasa, saya sebab tu saya tahu uh, macam bila dalam case orang nak GOT tak ada masalah saya boleh guide untuk dapat GOT. Tapi saya nak dapat tahu macam mana orang yang berhadapan dengan lapan krisis lapan tahun ni. Ah ha, sebab tu kalau kadang saya boleh supervise juga ataupun boleh consult juga orang yang nak GOT, orang yang nak habis belajar ni, orang yang enam tahun, 7 tahun supaya kita nak bagi tahu kat dia Okay you condition macam ni, saya pun anin ayat ni, orang nak dekat dengan kita. Saya pun PhD lapan tahun. Ha, mungkin orang kata, tak apalah doktor. Tak, jangan cerita saya doktor. Tak, kenapa saya nak kena habis 8 tahun? Ha, sebab ada cerita dia. Apa yang cerita saya sama dengan cerita you. Kalau katakan you boleh habis 3 tahun, kenapa tak boleh habis-habis lagi -habis ni? Ha, jadi benda tu, kalau orang tengok, kalau orang orang kalau orang akademik nampak CV saya nampak tak cantik lah. Oh, ni 3 tahun, ni 8 tahun. Tapi kalau orang industri, dia akan senyum. Pandai mamat ni. Dia duduk dalam dua kelompok ni, dua grup. Grup GOT pun dia berada grup lama pun dia berada. Dia smart ni, dia dia, dia dapat tackle dua segmentation. Ha, nama dia pun dalam bisnes, kita panggil segmentation. Cover dua segmentation. Orang akan tengok saya punya track record. Bagus Fazli ni. Orang industri akan baca macam ni. Nampak tu, dia groom student master dengan kuantiti ni, mana ada orang dapat graduatekan master by research dalam masa 3 tahun 12 orang. So dia ada good track kat sini, produktif. 2015 baru dia cover PhD. Dalam industri inilah namanya phase 1, phase 2. Ha, jadi orang orang akademik mungkin ah, aku nak student PhD banyak, student apa semua banyak. Mungkin cara dia macam tu. Jadi orang orang akademik akan tanya bagus orang kau banyak. Tapi kalau saya baca, oh ni macam tak ada tak ada visions, dia tak ada good plan. So dia main taram je. Main belasah je semua kan. Jadi macam tak betul. Kalau macam saya, saya betul-betul jaga kalau tak percaya saya boleh tunjuk student master saya, cuba tengok tajuk dia. Tengok student master saya nombor 1 sampai nombor 12 yang grad. Cuba tengok tajuk tu. Semua tajuk tu konsisten. Ni bidang saya semua ni. Total productive maintenance. Yang berkaitan sustainable manufacturing. Student saya nak buat tajuk ni. Memang tak ada. Siapa nak buat tajuk total productive maintenance dekat fakulti pengurusan? Ni engineering ni. Siapa nak buat topik sustainable manufacturing? Buat pula ke automotive industry. Orang perempuan ni. Student degree ni nak buat tajuk sustainable SMP dekat dekat automotive industries. Kan? Macam mana nak buat. Jadi macam mana saya groomkan. Jadi orang tengok dekat CV saya konsisten. Ha, kalau tengok student saya nak supervise, tajuk tu bukan tajuk. Tajuk ikut sukati student nak buat. Ha, jadi tajuk dah. Cuma dah lepas dah lepas berapa tahun tu, dah, dah grad dah ramai, sekarang ni saya berlembut lah. Saya rasa consider tak apalah. Saya dah rasa dah stage tu ha, Siapa nak buat tajuk saya buatlah apa-apa pun ha, Datanglah tajuk woman entrepreneur lah ha, Buat tajuk tu lah tajuk ni lah. Saya supervise dia lah okay. Tapi sebelum tu memang saya saya konsisten apa yang saya jaga Jadi dunia akademik Saya rasa saya dah lalui dah stage-stage yang critical punya stage Okay Minta maaf saya cerita lama kat sini mungkin Apa-apa yang slide awal ni memang lama Kat belakang tu dia akan jadi laju Okay ni contoh research grant kalau orang kata research grant tu maksud dia kenapa saya dapat banyak kena reject juga sebenarnya. Jadi apa saja grant kementerian yang ada semua kita orang dah dapat. Contoh REX, ERGS, FRGS, PRGS, KTP semua kita layan. Jadi researcher ni memang kita layan semua. Jadi grant-grant ni okay, adalah yang saya lead. Yang macam ni saya lead REX ni. Lepas tu ERGS, FRGS, PRGS, KTP ni saya jadi member. Tapi topik pasal PhD saya lah. Pasal penjanaan dana masjid je. Jadi dalam konteks ni kita kena konsisten lah maksudnya kalau boleh dapat research grant jadi nak jadi pesarah memang kita memang diharapkan ada kaitan dengan penyelidikan lah sama ada kita jadi ketua atau member carilah grant-grant Okay, ni nak sikit nak beritahu kan dekat universiti grant penyelidikan adalah RM5,000 itu dianggap mencapai Maira RM5,000 amount jadi untuk kita ni kita ni kalau kata nak jadi pesarah kalau ada peluang dah biasa buat research Pergilah propose kat mana-mana, dekat company ke industri, you nak buat research, eh, nak minta bajet RM5,000 ke atas. Once you dapat research grant, bajet RM5,000, so bila nak mohon jadi lecturer tu kekuatan. Itu benda yang saya guide kat student saya. Okay, nak tak saya tolong you buat research kat company. Tapi kita kena buat something yang dia nak lah. Kita kena tahu apa dia nak, kita kena survey company tu dia nak apa. So kita come dengan RM5,000, okay, dengan RM5,000, okay, uh, you dapatkan research grant. Kalau you tak ada company, tak ada apa-apa, tak apa saya akan usahakan lah, bantu dia untuk dapat company. Tapi nama you, nama you lah, nama depan. Ha, jadi dia dapatkan research Grant, okay, dia gunakanlah satu company ni, sebab dia tak boleh, dia kena company yang tahu proposal. Jadi kat situ, dia adalah dapat offer letter jadi ketua ketua grant atau pemilik research grant tu. So lepas tu, dia senang nak minta jadi lecturer. Itu ha, contoh. Kursus hari ni nak beritahu bahawa you kena buat benda tu. Ha, kalau tidak, apa kekuatan you kata you nak jadi lecturer So tak pernah jadi buat research Jadi kena sekarang ni nak tengok Eh takkan you dapat PhD ha, ni, Contoh ni, kalau you dapat PhD Takkan you tak pandai nak cari buat research You takkan tak boleh nak pancing mana-mana industri Untuk bagi research 5,000 ha, Contoh, itu pengalaman saya kata Saya dapat point tu masih bila tau First time, first job tu saya Saya kerja kat JVC Bank Dia kata, Fazli, you dah ada master kan Takkan dah ada master tak tahu cari klien Orang yang kat luar tu SPM tak habis tu boleh nak cari klien You dah ada master Dah belajar business Takkan tak pernah check client kot Saya tak nak cakap banyak Fazli Saya tak nak jumpa you pun Saya tak nak cakap apa-apa pun You survive lah sendiri Dekat bank ni Kita tak ada induksi Apa semua tak ada Now I nak check I nak jumpa you Nak cakap dua atau kataan So far macam mana Progress okay uh, How many client you get Itu je You jangan tanya saya You nak duduk kat mana You nak duduk office ke You tak nak duduk office ke Up to you uh, Dapat boss Chinese kan Jadi memang Kerja kat HSBC tu Almost Chinese lah uh, 95% memang Chinese Ketika tu Jadi Chinese dengan Indian lah. Saya cakap jujur kan ketika tu. Memang Melayu kat department saya tu, saya seorang. Dua orang yang kakak tu. Ha, kakak tu pun saya tengok mula-mula Melayu ke Chinese. Tak, ha, tak Melayu dah. Jadi dalam kes ni, part tu saya dah okay. Dah belajar dah. Kerja kat industri, orang tak orang tak nak ambil tahu apa benda yang you nak buat. Yang make sure KPI dapat. Ha, jadi kalau tanya saya, uh, mostly research grant ni kalau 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 kita sendiri tak buat, memang tak dapat. Ha, ni cerita dia. Saya saya buat ni, contohlah saya ramai juga saya invite kawan-kawan saya yang expert dalam research. Saya nak tunggu dia invite saya, mimpi dah. Saya selalu cakap, orang-orang yang hebat kat luar tu, nak ajak saya mimpi lah. Tapi, saya yang teruk ni, yang lemah ni, aku akan cuba, aku akan invite dia orang. Itu ha, tu benda tu. Sebab tu kadang-kadang kalau -kadang kawan, kawan saya nak invite tu, saya, saya faham. Kadang-kadang bila saya rasa saya agak sikit okey dalam research, ada percara baru invite saya, saya faham. Sebab dia nak proof diri dia. Nak turut si pakcik Nurul Fazli ni nak invite dia tu, benda tu. Dia invite saya. Saya Tapi saya tanya soalan, kenapa kau nak invite saya? sebab nak nak bagi dapat grant. Kalau nak bagi dapat grant, keluarkan nama saya. Saya tak nak. Because you nak learn something dengan saya. Apa yang you nak belajar? Okay. Kita faham konsep dia. Kita kena terima dah. Dulu konsep dia, kita konsep dia cari orang. Tapi sekarang ni mungkin. Saya tak ada lambat yang hebat-hebat. Mungkin yang baru, nasab baru jadi pesarah. Nak mohon research grant. Kita kena bantu dia. Kalau dia nak profesor nak bantu dia, belum tentu. Also kita kena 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 bantu dia. jadi consider dia, Cuma consider dia saya pun tengok jugalah Saya pun tak boleh, saya ni diam-diam je Tengok orang effort je, orang boleh collaborate dengan saya je Saya seronok lah Itu antara sifat manusia, insan Kita bagilah, bro kau minat tak nak bagi talk Tapi bayaran tak mahal lah, 5000 industri ni nak Aku tak boleh nak cover Padahal bukan saya tak boleh cover Kalau saya cover back to back lah straight kan eh? Kalau kau nak, aku bagi nama kau Boleh, boleh je kau buat Kalau kau tak tahu kau tanya aku Okay right Lepas tu dapat offer letter, dapat lah dia dapat 5000 Dia dah tahu, ush ada orang tolong dapatkan dia punya Uh, apa consultation uh, apa tu relax tengok dia buat kerja tengok aja kita guide buat kerja bagus je ni kau minat nak research grant tapi tak banyaklah 10000 daripada industri boleh lah boleh lah bagi dua je saya bagi dengan dia bagi dia consultation 5000 bagi research grant yang 10000 dan kita punya relationship tu sangat bagus sebab dia tahu dah okey kalau tak ada si Mamat ni, aku pun tak dapat apa-apa dah. Jadi dia dia faham. Lepas tu dia mecek dah. So lepas ni kalau kita buat collaboration, senang apa semua senang. Saya punya style pun macam itulah. Kalau kau betul-betul serius, kau tunjuk effort, kita proceed. Kalau kau rasa kau dah buat hal, bye bye ya? Ha, ya. Jadi memang macam tu nampak bye bye Memang kalau dah berjaya tu banyak Saya selalu fikir, manusia ni normal. Lepas dia berjaya, dia lupa diri. Itu standard. Itu dalam kamu saya. Orang yang berjaya akan lupa diri. Full stop. Saya selalu fikir macam tu. Sebab saya fikir kalau saya fikir keharapan tak ada apa-apa. Ni masa dia tengah lemah, yelah dia cahit kita. Tapi bila dah berjaya dia akan lupakan kita Itu sifat manusia dan aku tak nak harap apa-apa dengan benda dia kalau dia ingat kita dia bagi kalau tak ingat sudah dah jadi saya selalu fikir macam tu jadi tak tak pernah mengharap tapi sentiasa dalam doa tu ada tapi bila orang yang bila kita rasa dia dah berjaya tapi dia still dengan kita maksudnya ah, tu baguslah ah tu jadi konsisten dia ah, itulah orang kata ah, nak cari kawan masih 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 senang ramai Tapi masih susah-susah ah, bila kita cakap ah, ini semua kayak drama je tapi sebenarnya kita kena set macam tu benda tu akan possible berlaku. Benda possible kita harap okey kita kita kalau kita bekerja sama kita dapat manfaat. Okey, ketika kita senang, dalam ketika susah, adakah kita dapat benda situ? Ha, jangan terlalu mengharap. Kalau terlalu mengharap akan menyebabkan kita lemah. Bila kita ada lemah, kita tak bersemangat. Bila tak bersemangat kita tak nak berusaha. Terus fikir okey, dari sampai sama masa standard ni. Fasa pertama, okey kita seronok. Dia tengah tengah nak explore, kita bantu dia tengah seronok. So dia dah akan berjaya. Lepas dia berjaya, dia akan ingat kita tak. Ha, kita anggap dah anggap decline lah. Okay, ni tak ada apa-apa dah. Kita kena create baru. Tak berharap dia dah. Tak apa, kita tinggalkan dia je. Sebab kita tahu dia pun tak tak pandang kita dah. Kita create bagi pesarah baru dan sebagainya. Ha, jadi saya memang dekat universiti saya, dekat UPSI, saya memang pegang task force untuk guide pesarah muda. Ha, jadi kenal dah, dah nampak dah. Contoh kalau dekat universiti ni, time ni okey lah. Bila dapat Profesor Madiam, bye-bye lah. Dia tak pandang kita dah. Dah dapat Profesor Madiam, dah pandang dah. Jadi kita berapa awal? Benda tu tak ambil hati pun. Dan sebab dari mana kita dah aim? Ah, ha, itu tak sakit hati. Ah, ha, dia dah tahu dah. Ini standard manusia lah ni. Dah dapat dia dah tinggal. So kita kena fikir orang yang kat bawah tu. Orang yang nak survive tu. Yang tu lebih appreciate kita nanti. Ah, ha, kita layan je dulu. Jadi saya selalu fikir macam tu. Ibarat macam kalau kerja kat industri. Once kita ada customer. Sampai satu tahap. Customer akan hilang. Customer akan habis. Mungkin disebabkan faktor umur. Mungkin disebabkan faktor tak diperlukan. Dan sebagainya. Contoh produk budak bayi. Produk bayi lah nama dia besar. Tak kena nak dah nak besar nak pakai produk bayi. Saya selalu fikir macam tu. So bila dengan customer, bila kita collaborate akan berlaku macam tu. Fasa pertama, okay, kita tengah cantik, kita tengah mature, tengah grow, tengah decline. Ha, jadi kalau tanya saya, selalu fikir. Kalau buat research, kalau dari segi talent manusia, kena fikir macam tu. Jangan fikir kira -kira talent ni akan kekas sampai bila-bila. Belum tentu. Ha, eh, belum tentu. Okay. Okay, ini contoh publication. Tadi research grant dia nak tunjuk berapa artikel nak buat. Yang tulis artikel ni student degree student master je. Ha ni daripada degree, ada degree master, jadi student-student degree dan master pun boleh tulis artikel. So kenapa publication tu penting? saya sebutkan tadilah. Selain daripada untuk KPI, selain daripada untuk kita dapatkan engagement dengan industri, selain daripada kita dapatkan experience, selain kita nak orang nak kenal kita, orang buat searching temukan kita dan sebagainya. Tapi paling penting adalah manfaat. Sebab tu saya cover macam mana daripada research grant tu boleh dapat 120 artikel. Kita nak buat sharing, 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 sharing. Cuma sharing tu kita ada matlamat. Sharing ni apa dapat? Sharing ni apa dapat? Sharing ni apa dapat? Saya saya fikir benda ni, saya fikir lah. Saya tak kisah. Student, kalau dia orang nak belajar dengan saya, tak jadi student degree pun tak apa. Kalau kata kalau orang jual burger tu, kalau nak belajar, saya tulis artikel pun boleh saya ingat dia. Yang paling penting, komitmen. And bagi saya, collaboration tu ada potensi bagi saya. Sekarang ni saya lagi terbuka lah. Kalau jumpa anak-anak buah saya ke lepas SPM ke apa semua kan. Minat tak tulis artikel? Jom kita tulis artikel sama-sama. Nanti saya ajar macam mana nak tulis artikel. Ini pakcik lah. Pakcik boleh ajar tulis artikel. Uish, menarik tu. Kawan-kawan, industri. Uish, ya, artikel jenis apa? Tak apalah. Kita boleh publish. Kau, kalau tulis artikel macam ni. Kalau kerja dekat industri. Bos kau appreciate tak? Eh ada-ada. Aku nak kenaikan pangkat. Ada benda ni. Oh, naik pangkat bagus lah kan? Naik pangkat bagus lah. Kan? Benda yang baik naik pangkat kan? Benda yang positif. Jangan jangan bila tengok orang kata orang oh, nak naik pangkat kita drop kan ya? tak. Naik pangkat tu benda yang positif. Oh bagus ya, ni naik, naik pangkat. Kita bantu orang untuk naik pangkat itu banyak hikmah dia. Banyak bantu keluarga dia sebagai itu tak jom aku bantu dia. Ha, contoh eh contoh. Tu so, ramai daripada orang, orang industri sekarang ni memang nak naik pangkat dia perlukan artikel jurnal. Ha, sebab tu tak pelik. Ha, contoh dia kan. bayangkan satu college community. Bayangkan eh. College community dia ni memang college community ada bidang-bidang. Bidang animasi, bidang art. Katalah bidang art. Okay, bidang art. Dia nak naik pangkat Dia nak naik pangkat Dia kena tulis artikel Bayangkan tulis artikel Bidang Dia pula pentadbir Orang dalam bidang art Kena buat dua artikel jenis Bidang pentadbir Kan Dia belum Dia bukan sudah PhD pun Dia bukan belum ada PhD pun Macam mana nak tulis artikel Nak naik grade Kerja kat kerajaan sekarang dia tulis artikel Bukan bidang dia pun Jadi kata tak apalah, Kita tulis dalam artikel Kita pun Buat tajuk simple-simple Tajuk dia apa File major je Tajuk Kau buat apa kerja file major File major boleh buat artikel jenis Eh boleh Ha, dia buat file manager dan sebagainya. Kenapa? Sebab kita sebenarnya bila tulis artikel kita tahu belajar macam mana nak fully utilize apa saja yang kita ada. Ha, sebab kita tak letak tinggi sangat. Jadi kita tulis artikel ni duduk benda yang paling kompleks sampai benda yang paling simple. Jadi sebenarnya ada perkara yang simple tu bagi saya basic. Saya cakap saya jujur kan saya sekarang ni apa yang saya belajar dekat research dengan publication saya punya impact bukan benda yang advance benda yang basic. Benda yang saya belajar advance tu student PhD saya tak berani nak ambil. Kawan-kawan saya bagi proposal tak tahu nak buat. Tapi kalau benda yang simple banyak manfaat saja. Very basic. Simple apa? Analisis guna Excel, analisis guna deskriptif, analisis guna mean. Sejauh mana analisis yang guna mean, yang guna peratus, yang guna Excel tu memberi manfaat pada orang. Berapa ramai orang jadi profesor kerana buat artikel macam ni? Berapa ramai orang dapat naik pangkat pasal buat artikel ni? Berapa ramai student boleh bergraduat pasal buat artikel macam ni? Berapa ramai orang yang bukan industri pun dapat tulis artikel macam ni? Macam mana orang-orang awam pun boleh publish artikel kalau pasal benda ni? Lagi banyak manfaat. Ha, sebab tu saya fikir dulu, dulu saya fikir nak buat yang advance je. Sebab tu kalau sekarang ni, kalau saya supervise orang pun student saya, saya cakap terus terang eh, student, saya punya eksperimen, eksperimen lah, bila saya dah sampai level matang, student saya tak pakai NC Advanced advance Masa dulu ni nampak nak tunjuk ni. Student degree saya kena pakai CFA. Student degree saya pakai SEM. Sekarang student PhD saya ada yang pakai Excel je. Ada yang pakai SPSS. Yang ramai pakai SPSS. Saya tak bagi pakai PLS. Tak payah pakai PLS. Tak payah pakai SEM. Nak buat kuantitatif ni cukup basic je. Pakai SPSS cukup. Empat student saya PhD yang nak grad sekarang ni. Dua dah grad lah. Dua lagi tengah nak tunggu Viva ni. Empat-empat tu pakai SPSS. Je. Saya tunjuk kat kawan dia. Weh, kau reverse eh. Orang dah pergi pada F1 analysis, kau guide student turun bawah. Aku nak buktikan research tu bukan terletak pada analisis. Berdasarkan outcome tu. Tengok, dia memang simple tapi tengok kau tengok, tengok research dia buat apa. Ini ni semua orang dia dah boleh, boleh guna ni. Degree boleh guna, diploma boleh guna, sijil boleh guna, orang awam boleh guna, SME boleh guna, semua orang boleh guna. Kita kalau buat ni, eh? siapa nak guna? Siapa nak guna? Ha, jadi kawan-kawan dia kata, tapi lah student PhD kena aje ha, lah. Kau fikir dalam konteks tu, sama aku fikir 10 tahun yang sudah, macam tu lah aku fikir. Ha, jadi contoh dekat situ nak tunjuk bahawa publication ni sebenarnya tidak melihat darjah. Ha, dia tak tengok darjah, ui kena pakai analisis hebat tak. Simple pun tak apa. Konsep paper, review paper pun banyak. Eh? Okay, why commercial? Ha, ni akademik sikit lah kan. Eh? Ha, ni contoh copyright, kita kena ada buat trademark, kita buat measurement system, kena buat tool, ada buku, manual guideline, participate innovation. So kalau tanya saya, kenapa nak pergi exhibition? Kenapa nak pergi exhibition? kita nak buat tunjuk presentation produk kita bagus dan pasal nak tunjukkan communication skill. Okay. You terlepas 80% benda yang lagi penting pada exhibition tu. Kenapa? Kita kat ke exhibition tu confirm-confirm semua orang kat situ adalah ada produk, ada buat innovation produk. Contoh kan, kalau ini kalau you perasan, cuba you bayangkan. Saya selalu pergi dulu suatu masa dulu saya pergi ni, aplikasi plan rancangan perniagaan. Ha, saya pergi ni nampak saya buat balance scorecard contohnya. Pada banyak je produk lain tapi kenapa saya bawa produk macam ni? Sebab datang kat pertandingan inovasi tu ada 100 orang yang masuk pertandingan inovasi. Okey, ada 100 orang yang buat pertandingan inovasi. Yang akan datang kat situ kadang-kadang dijemput datang kat situ adalah IP. IP company akan datang dia akan ada buka booth. Kadang-kadang booth tak kena bayar free je, dapat free invitation. Dan saya kadang-kadang orang panggil juga buka booth exhibition free sebab saya ada business plan. So 100 100 produk tu kan dia boleh buat business plan dengan saya. Saya akan komersialkan produk dia. Dulu masih tengah aktif dulu. Jadi memang itulah kerja saya buat business plan dulu. Okay. sehinggalah saya ada rekrut student master. tapi hampir lah grup ni. Ha, dah berjaya sikit. Ha, lepas tu, lepas tu sekarang dah masuk. Ada jadi lecturer, ada jadi apa. Terkubur lah anak buah saya ni. Ha, dan saya pun uh, bila nak buat balik dah kena tengok schedule saya balik lah. Dah susah sikit schedule saya. Tapi at least benda yang dia saya simpan dah. Benda dah ada copyright kan. Jadi memang dulu orang-orang -orang masuk pertandingan inovasi. Fazli kau tak masuk pertandingan inovasi? Tak ada. Tapi kau ada? Aku ada. Jadi juri? Jadi juri. Tapi aku ada buka booth. Buka booth apa? Aku buka booth business plan. Proposal. Peliklah kau ni. Orang masuk pertandingan dapat award kau jadi juri. Lepas tu, kau buka booth ni. Tak apa. Sebab nanti aku nak bagi aku punya idea dekat semua booth yang kau buka ni, aku nak bagi business plan. So, orang buat business plan. Sampai bila produk kau nak duduk kat sini, ya? Ha, kan? Jadi, contoh dekat situ. Ramai orang datang kat saya jumpa sembang. Kau gila lah, Fazli. Aku jarang jumpa manusia macam ni. Orang lain datang sini pakai smart-smart apa semua. Um, nak dapat award, nak dapat untuk industri. Kau datang, buka satu booth, beritahu kat kau boleh offer untuk buat business plan. Dan lepas tu kaunter kau penuh. Ha, yang semua orang akan pergi yang buat business plan dan sebagainya. Kalau kaunter tak penuh, kau berjalan pergi kat booth ke booth offer nak buat business plan. Aku kata sebab aku fikir, itulah tujuan aku join akademik. Aku join akademik kalau nak minta award, baik aku duduk je kat industri tu. Baik saya duduk je kat produa yang good prospect tu. Saya kerja kat produa tu, kamban man tau. Position yang memang diidam-idamkan orang dalam bidang. Kamban man tu. Saya keluar dalam produa tu. Keluar dari industri, Keluar daripada kamban men tu, semata-mata masuk akademik. Takkan saya nak kena turun ke bawah. Jadi saya kena do something lah supaya saya dapat berjaya juga. Ini contoh nak beritahu, nampak, nampak macam kelakar tak? Nampak kelakar. Orang masuk pertandingan inovasi, semua orang pakai smart-smart, pakai blazer apa semua tu, you buka satu booth kat situ, nak offer marketing plan. Cuba awak bayangkan. Itu kadang-kadang saya tengok orang nak buat marketing, orang nak buat apa kat social media, sibuk dekat Instagram, pulun lah nak dapatkan job apa semua tu. Saya kata you ni bukan you produk, you bukan produk placement. Kalau you betul-betul nak buat marketing, you betul-betul lah kata buat marketing bagus lah, some, apa, uh, buat digital marketing bagus lah, you duduk kat mana? You kena duduk tempat yang betul tu. Pertandingan inovasi tu, persyarah, produk pesara dalam negara, luar negara, ada seribu produk you duduk kat situ, masuk exhibition, kemudian you buat produk. Tapi sebelum nak masuk exhibition, you kena buktilah. Sebab tu saya kedap, dap, sebelum saya nak berjaya, saya pastikan saya dapat gold award dulu. Saya dapatkan gold award iTech ni, saya ada 25 tips nak buat business plan yang berjaya. Kemudian saya duduk kat situ. Okay, benda ni memang slow lah. Memang, memang saya pun tak ada masa. Memang kalau ikutkan saya, memang saya tak ada nak berjalan sekarang ni. rumah je. Okay. Jadi dalam kes ni memang benda ni, benda ni. kalau nampak logo kat belakang tu, tu adalah logo team saya sebenarnya logo tim saya dah, dah berkubur dah tim ni sebenarnya. Ha, kan? Dah masing-masing dah sibuk, dah kahwin, dah apa semua, dah tak hati. Jadi sayang lah sebenarnya. Saya fikir dia orang lah akademi yang akan sambung delegasi. Tapi sebenarnya dia orang, dia orang tak boleh. Ha, tak boleh nak commit. Jadi hilang macam tu je lah. Okay? Itu contoh nak beritahu lah bahawa kalau saya kata join inovasi dapat gold award, gold award, gold award, gold award. Sampai bila kan? Ini kira penutup dah ni 2012. Saya dah fikir dah saya nak pencin dah aku dah dapat anugerah paling tinggi dalam my tech iaitu best invention paling tinggi ketika itu Ha, ketiga tu nampak dulu penampilan macam ustaz-ustaz je jadi ketiga tu dah, dah, dah rasa dah aku nak kena stop dah ni dah, dah rasanya aku rasa aku kena do something memang 2013 layan sikit 2014 last 2014 2014 tu last ni dah dapat ni lah BEPA ni nak dapatkan gold award ni dapat ni ya. Eh. motif saya kat dengan, dengan student Ni kita masuk pertandingan ni Dapat gold award tau Aku tak nak silver Aku nak gold Kenapa Kita lepas ni buka booth Orang masuk pertandingan inovasi Kita buka booth Buat business plan Memang saya nak kami lah Cuma lepas pandemik ni lah Lepas pandemik ni Saya dah bayangkan Saya akan join semua exhibition Yang ada kat Malaysia Orang bergebut-gebut -ber -ber Nak dapat inovasi Nak dapat gold award Saya nak buka satu table Saya nak offer sebagai Manager tu lah academic manager tu lah, jadi academic manager tu memang saya nak buka platform tapi tengah fikirlah macam mana nak buat jadi academic manager tu lah, maksudnya manage manage lecturer supaya dia boleh pergi jauh tak kacau lah, mengajar-mengajar lah macam biasalah, tapi kalau kata you nak tak saya managekan you untuk dapatkan research grant managekan untuk dapatkan collaboration untuk publish article managekan you dapatkan commercial macam mana nak buat produk, commercial -kan macam mana nak masuk innovation, so kita buat manage jadi saya tahu lepas saya duduk kat tempat the right track lah. Mungkinlah orang akademik ni kita hinta apa semua kan. Ha, tapi itulah consider kat Malaysia ni satu je masalah adalah bab. Yalah, masalah bagi saya tu masalah jugaklah kalau you tak boleh nak commit yang tu macam mana nak to be survive kan? Commit dalam tiga kata lain. Um, dia ada bayaran dia. Ha, dia ada bayaran ni. Kalau universiti kita tak bayaran universiti. Kalau you buat satu perundingan dia akan ambil 20%. Okey, universiti akan ambil 20%. Dan universiti tak buat apa-apa tau. Universiti Sakat Alam buat website Lepas tu apa universiti buat Ha, Tiba-tiba you dapat job You dapat job Macam saya lah sekarang ni Saya dapat job daripada perundingan Saya dapat RM100,000 contohnya RM20,000 untuk universiti RM80,000 untuk saya Saya boleh bagi benda yang sama and Bagi dekat saya 20% And you dapat 80% Tapi apa yang saya buat 20% tu Saya marketingkan, saya buat Saya manage, saya susun Saya buat Tapi universiti apa universiti buat Saya bid macam tu je kalau kata kalau kata you tak nak tak apalah so lah mesti manage. Ha, kan, contoh kat situ. Ah ha, tu contoh benda-benda in future lah. Saya memang nak plan sebab saya sayang kadada researcher ni ada potensi tapi tak tak pergi potensi tu. Ha, contoh aja. Tapi itulah bab kata kawan bro kau boleh buat kau kena berhenti jadi pesyarah. Ha itulah kata sayang pula pesyarah nak berhenti kan. Ha, tapi itulah lately ni ada a few a few university yang memang bagi fleksibel uh, mengajar. Ha, jadi tengoklah in future macam mana kan. Okay alright. Uh, why consultants? Uh, jadi consultant ni tak lagi lah. You mengajar, consultant pun mengajar. Jadi sifat consultant dengan pesyarah tu memang duplicate. Orang kata 2 kali 5 Kenapa? You boleh jadi pesyarah tapi tak boleh jadi consultant. Uh, okay kan? Business others, model atau framework, scorecard, instrument, benchmarking, training, module courseware, business plan, advisor ataupun yang kena merah ni lah yang merah ni bagus lah, kita jadi supervisor, kita jadi examiner kita jadi reviewer, kita jadi exhibition jury ini memantapkan kita lah sebagai nak jadi consultant sebab kalau jadi jadi PhD master supervisor, you jadi advisor tau sebenarnya bila jadi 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 apa jadi supervisor ni kita guide kita bimbing kita konsak lah ada sebenarnya So jadi evaluator, jadi internal internal bukan tunjuk salah aje. Okey, ni salah buat macam ni, you patut buat macam ni. So automatic tu sifat consultant juga. Editorial board, reviewer pun kita consult people juga. Okey, kena buat macam ni, kena buat macam tu, kena macam tu. Okey, kemudian kita pergi exhibition juri, bukan nak bagi markah aje. Saya kalau jadi juri bagi markah baik tak payah. Kadang-kadang saya beritahu dia, okey, uh, kenapa you buat benda tu? Uh, kena benda macam ni. Okey, ni tak ada kesan dengan markah eh. Sebab saya nak, saya nak saya nak, nak sebut. Sepatutnya bukan buat macam ni, you patut buat macam ni. Kenapa jadi macam ni? Saya pun macam you juga. Saya dulu saya pertandingan inovasi. Tapi tak ada orang ajar saya. Sampai bila so, tak ada dengan inovasi, tak ada juri pun ajar saya apa yang patut nak buat. Okay, you patut buat macam ni, saya bagi justifikasi. Sebab macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Jangan risau. Saya komen tu saya tak ada bagi markah, tak tolong markah. Sebab benda tu tak ada pun dalam perjurian. Tapi saya ada rasa saya nak bantu you supaya kalau you ada produk, you patut kata macam ni. Kalau you tulis macam ni, akademik sangat. Ha, jadi, advice. Mungkin orang rasa macam lepas dapat komen saya tu, mesti dapat dapat brown ni sebab dapat banyak komen kan. Tapi dia tiba dapat gol sebab saya bagi gol atas apa dia buat. Tapi memandangkan jadi exhibition juri nasihat. Sama juga ada orang tengok first time memang tak suka panggil saya lah. Ada orang panggil try panggil saya jadi jadi examiner first time itulah itulah first last panggil Fazli. Sebab dia, dia tak tahan dengan komen. Komen saya memang pedas. Komen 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 komen. Lepas tu examiner lulus 3 bulan je. Uh, tengok dia ni komen memang taram gila-gila tapi tiga bulan. Fazli, kenapa bagi tiga bulan? Sebab semua komen saya ada ada solution. Saya bagi komen, saya bagi solution. Dia cuma tinggalkan solution tu dia ikut, siap dah tiga bulan. Kalau dia tak nak ikut, memang tak dapat tiga bulan. Sebab tu saya bagi tiga bulan. Kalau yang saya bagi enam bulan atau dua belas bulan tu, bagi kita tak ada solution. Kita tanya komen dia, kita tanya dia, dia, jawab, kita pun tak tahu macam mana nak bantu. Kan? Ha, jadi kat situ memang jadi 12 bulan Tapi kalau kita ada jalan untuk dia Bagilah jalan tu dekat dia Jadi dia dapatlah 3 bulan Mungkin ada orang suka, ada orang tak suka. Ada orang suka, macam kawan saya dia memang suka. Dia kata, bagus ni, kau hantam je. Kalau boleh bagi menangis budak aku ni. Degil sangat, kau bagi dia menangis. Ha, tapi dia tahu, saya tak akan failkan student. Sebab bagi saya, kenapa saya nak failkan student? Itu jenis dia, itu proses dia. Jadi, setiap manusia tu perlu ada peluang. Setiap manusia tu perlu tahu kekurangan dia. Dia ada kurang, kita kena bagi penambahbaikan. Kita tak boleh turun bank dia macam tu je, tak boleh itu ha, orang kenal saya lah. Ha, jadi reviewer saya pun memanglah orang kata dapat minor atau major. Kadang saya tulis minor major tapi dapat 40 komen. Tapi minor juga. Ha, itu kadang-kadang uh, chief editor Fazli, are you sure? Yes, I'm sure. Ha, tapi kita give masa lama sikit. Bagi bagi 6 5 months tapi bagi minor tapi 5 months. Bagi je, tak ada masalah. Ha, jadi contoh tapi kita melatih diri kita untuk jadi consult atau advice. So sebenarnya orang ada ni sebab tu. Orang cerita pasal FAQ, saya ada FAQ saya sendiri. Ni kalau orang tanya ni, ni jawapan dia. Ni kalau orang tanya ni, ada jawapan ni. Ada kita tanya ni jawapan ni. Ada satu hari tu saya mood baik. Mood saya betul-betul baik iaitu tengah free. Lepas isyak pukul 9.30, ada 11.30. Ada orang uji saya. Dia tanya soalan-soalan. -so Kebetulan saya memang ada FAQ depan komputer. Saya bagi jawapan. Dia tanya bagi jawapan. Dia kata jawapan. Lepas Dia kata, Fazli, you tahu semua jawapan ni. Uh, saya, saya tak jawab-jawab, saya tak ada cakap. Saya tahu tak sekejap. Tak, kebetulan tengah free, tengah layan pula tu. Kau pula masuk tengah apa benda aku tengah free. Jadi layan je lah kalau orang tanya tak okey. Okey, lepas tu rupanya jadi ni spy. Fazli, sebenarnya aku nak try kau sebenarnya. Jadi uh, tu aku ada projek dengan kau nak invite. Ha, jadi kita pun tak pernah fikir pun hari tu adalah the spy kita dan sebagainya. Tapi because of ada orang tanya kita jawab. Kebetulan mood tengah free. Ada orang tanya, eh tengah tanya, kita pun copy paste jawapan kita bagi kat dia Cepat jawapan kita, lepas orang tanya ni jawapan dia Saya so, dia kata, kau ada, kau ada jawapan, kau ada komputer apa? autopilot tak? Aku sendiri yang buat Tapi itu menarik ha, Jadi konsultan salah satu, kita permudahkan urusan orang kan ha, Selain kita selalu mendoa, Dimudahkan urusan Kita kena usaha juga, itu selalu orang cakap Macam ayat saya kan, pada wife saya tegur, dia kata, you punya ayat selalu cakap ha, Semoga terus sukses dan dipermudahkan segala urusan Itu ayat saya, dia kata Iaitu doa lah yang kita doa. Tapi apa usaha kita untuk memudahkan urusan orang? Saya ingat ayat tu. Ya kita usaha tapi usaha yang macam mana? Ha, usaha yang macam mana? Betul kan? Eh? Usaha yang macam mana? Ha, kena kuatkan usaha lah. Ha, kan? Alright. Okay, ni tip dengan cadangan. Okay, tip dengan cadangan. Fahami dan perhatikan who you leader. Ini selalu-selalu lah. -selalu, saya, saya satu benda lah. Memang manusia yang sejati. Manusia yang biasa lah kan? Dia akan tengok bos ni. Alah bos ni bukan bagus mana pun tapi dia jadi bos. itu sifat dia. Bos ni tak buat pun macam tu, dia guna kabel sebab tu dapat. Oh, bos ni sebab guna politik sebab tu dia dapat. Saya sudah tanggap. Okey, itu you punya leader. Saya simple je. Setiap manusia ada kekurangan. Dan setiap manusia lain boleh menampung kekurangan itu. Jadi leader saya tu ada kelemahan dan itu yang saya nak isi. Tu je. Apa yang dia berjaya, berjayalah, biarlah. Rezeki dia dia nak berjaya apa semua doa yang terbaik untuk dia dia cukup. Tengok apa dia punya kelemahan. Itu je. Itu ha, tu contoh-contoh yang saya sampai sekarang lah, saya tengok bagus macam mana dia pun orang cakap bagus lah dia ni, bagus ke dia aku suka kau cakap dengan orang pasal bagus, bagus, bagus tu doa okay, boleh tak kita tak mengumpat kat dia cuma nak cerita macam mana nak jadi lebih baik dia ni kalau buat ni bagus kalau buat ni tak bagus ha, ni nampak ni semua peluang ni aku senaraikan ni, ni semua peluang ni witnesses dia ni ha, ni trait dia ni jadi kat sinilah peluang ni. Kalau kau nak bid benda yang contoh orang kata, oh dia ni suka sukan, jom kita buat sukan. Confirm confirm kita kena tinggal, confirm confirm dia champion kau pasal sukan. Kenapa kau nak buat champion? Oh lah kalau kita buat sukan dia suka sukan kita buat sukan. Ha, itu kan namanya kau tak ikhlas tau. Kau betul-betul bodik. Itu betul-betul itu betul, -betul, betul, -betul bodek. Ha, jadi kalau tanya saya kalau minta-minta kerja, eh, orang pun hafal lah visi, misi, syarikat apa semua. Lepas tu orang dekat kerja ni nak cari satu benda kelebihan. Nak cari satu benda yang boleh mengisi kelompongan. You datang ini, alah kalau you cakap apa semua dah ada, kita ada dah semua staff macam ni. Kan? Saya pernah pernah sekali masa interview dulu lah. Interview-interview tu ada dua tiga kali tu dapat benda yang sama. Dia kata apa apa yang yang you bagusnya, ayat lebih kurang apa bagusnya kita nak ambil you yang boleh mengisi kelompongan yang ada kat kita ni. Something like dia cakap dalam English lah. kan Benda tu memang memang jawapan saya merapulah orang orang tanya jawablah lah, kan tapi merapulah kan duduk dalam train biasa dulu naik train kan KL duduk train jelah a uh, fikir kan wish aku staff baru kot aku orang baru kot akan nak tanya pasal kelompongan jadi benda tu lah saya fikir bahawa okey bila dah sampai stage bukan lah umur macam 40 tahun ni berapa fahamlah so apa yang memang masukkan kenapa kita kena tengok leader kenapa kadang-kadang orang tengok orang baca buku biografi tengok leader ni bukan kita nak admire dia tidak dulu saya fikir dia mesti suka orang tu tak kita nak tengok apa yang dia dah buat apa lagi yang dia tak boleh nak buat nah, jadi orang baca macam tu apa benda yang tak buat jadi saya dah mulalah baca orang baca pun okeylah ini yang dia berjaya buat nampak tak dia berjaya buat ni semua orang suka sebab semua orang nak capai ke situ jadi orang leader ni dia smart dia tulis dia cakap benda yang orang nak tapi ada benda banyak lagi benda yang dia buat dia tak tulis pun dalam tu banyak lagi kelemahan yang dia tak tulis dalam tu. Ha, jadi dia buat something benda yang orang suka sebab dia nak buat nak tulis buku. So bila tulis buku dia tulis apa yang orang nak. Sama dengan kedai makan. Kedai makan jual jual produk, hidangkan makanan bukan untuk tekak dia, tapi tekak customer dia. Jadi dia tahu kat situ kenapa dia kata hari-hari masak kari, hari hari masak kari. Sebab increase paling tinggi kat situ, yang paling tinggi orang beli adalah kari. So dia, setiap tu ada reason. Ha, sebab tu kadang-kadang bila saya baca buku pun tengoklah tengok depannya. Ha, buku ni tak payah baca sangatlah. Ada ha, tengah baca kita dalam hati. Ha, ni buku ni gila. Nampak tak buku ni gila? Penulis ni gila dia kata. Semua benda yang rasa idea dia curah dalam ni. Dia tak fikirkan pasal pasal apa. Dia fikir apa dalam otak dia ada. Dia, dia keluar je. Dia muntah je semua. Buku ni kena beli. Buku ni tak payah beli. Buku ni cuma nak sedapkan hati kita. Kita rasa selesa. Rasa macam nak capai. Kita nak capai. Tak payah. Ni buku ni tak payah beli pun tak apa, dia tak mendatangkan apa-apa ha, Tapi saya tanya Ustaz, tak, buku ni best Saya nak jadi macam ni, okay that Jadi saya terfikir, betul lah, Kena nak tulis buku Kalau saya fikir, apa yang saya ada, saya muntahkan dia Belum tentu buku saya laku Walaupun saya bagi dalam tu Seribu satu tip, belum tentu laku Tapi kalau saya tulis buku, is something Yang orang nak, bila baca, dia rasa seronok Dia rasa tak beban Dia rasa, ah, macam ni lah, aku nak jadi seorang pesyarah yang popular Aku nak, ini aku nak Jadi dia relax, buku tu laku lah Ha, sebab tu, sebab tu saya jual buku, kadang-kadang saya kata buku kau ni bagus Untuk siapa baca, aku baca, aku suka sangat buku ni Tapi aku terus terang dengan kau, buku ni tak boleh pergi jauh Yang akan beli buku, aku dengan kau dua tiga orang je Tak semua tak semua orang suka buku macam ni Tapi kalau kau nak buku, kau nak jadi sales yang tinggi Tahu buku apa nak kena buat ha, Sebab tu yang kena saya, saya dah belajar dah Tulis buku ni bukan oh, Saya ada serat seribu satu perkara, muntahkan semua, tak Tak laku, buku cerita tak laku Walaupun orang yang baca ni, kering Ni kalau orang tanya, don't judge book cover. Itu kapitalis tu. Oh, jangan tengok buku pun tengok pada cover. Mana ada? Kalau cover je tak betul, cover tu bukan gambar. Information. Information nak menggambarkan isi kat dalam. Kalau cover tu tak kena betul, ni cover ni. Kalau tengok cover, eh, saya kata dengan Nusri, jangan kenapa buat cover macam ni? Dia kata, oh tak apa macam ni, cantik apa semua. Ah, tak apalah, apa, -apa nanti orang nak baca. First impression cover. Cover bukan main-main. Saya memang tak pandai grafik. Tapi saya betul-betul study text Apa perkataan yang kena tulis dalam cover. Itu ha, tu contoh benda-benda macam -benda itulah kan. Alright. Jadi fahami dulu leader. Fahami dulu current KPI. Interest. Apa kekuatan kita. Situasi ekonomi. Setaran sekarang. Mulakan dengan apa yang kita ada. Ini ha, contoh ni. Fully utilize. And you buat PhD 8 tahun tapi tak fully utilize kat sini. Ambil tahu siapa benchmark, siapa innovation. Simple saja, but very clear focus uh, poser dan trendy ada baik dan buruknya kadang-kadang kita tetap appear kat social media ada benda yang poser ada yang trendy uh, jadi kena tahu baik buruk dia pesaing kita sebenarnya diri sendiri smart berani dan sedia ambil risiko integrate 5P 5P adalah pengajaran penyelidikan uh, penerbitan perundingan dan pengumusan so kena integrate bukan orang kata uh, saya buat penerbitkan buku buku komersial lah macam mana buku ni nak buat perundingan? Bagi perundingan buat buku. Kan? Dulu orang tanya saya kan Bagi gift Lepas saya bagi talk 1 jam Eh 1 jam lah 5 jam ke Atau 1 hari Lepas tu kan ambil gambar ha, Mulalah kita bagi Dia pun bagi sagu hati Kita pun bagi sagu hati Saya pun duk fikir Nak bagi apa kan eh? Ambil lah buku-buku saya pun bagi Lepas tu duk fikir Bagi? Aku bagi buku ni untuk apa? Ha, kita silap Patutnya Kita sebenarnya Kalau bagi tu biarlah something yang Okay Yang aku bagi tu next project ha, Contohlah dulu lah kan kadang-kadang saya kan saya saya tu masalah saya saya kurang menulis buku ha, tapi kadang-kadang saya bagi juga saya punya benda idea lah kadang-kadang bukan buku pun dia sampai like modul okay, saya tengah gaja pasal research saya nak bagi artikel lah ha, lepas tu tengah bagi tu cakap bos yang ni buku pasal artikel so penting ni kita nak buat research lepas tu kita nak buat artikel jurnal Ha, macam itulah. Lepas kita buat buat research, kita kena buat artikel jurnal. So, dia pun tengok, oh artikel jurnal. Okay, bagus ni. Next time kita panggil you lagi lah untuk buat artikel jurnal pula. Itu smart. Itu antara benda yang aku ingat. Nombor satu, kalau penghujung tu orang ambil gambar, itu bukan penutup. Itu baru permulaan. Macam mana nak sambungkan continuity? Itu nombor satu. Nombor dua, nombor ni yang saya belajar, ni belajar kat sini. Ni memang betul, betul saya dapat sendiri. Saya tak belajar mana-mana, akhirnya saya fikir sendiri, saya keluarkan sendiri. Interview. Tak ada orang ajar. Kita pun, kita pun bodoh sombong dulu, macam tak nak belajar kan. Auk je sendiri kan. Jadi dalam kes kat sini, bila interview mesti tanya, okay, ada apa-apa tak you nak tanya? Itu soalan yang last sekali tu. Dan saya biasanya dapat tak dapat good experience tau, dapat macam bad experience. Mesti dah penat orang tanya dah sebagainya nampak macam dia tak minat kita kita macam ah tak ada apa-apa dah. Itu antara dialog saya 20 interview awal. Dulu kat KL every week ada walk in tau. Kita layan dan walk in tu. So walk in tu macam pergi pasar raya. Orang pergi hujung minggu pergi pergi apa tengok wayang ke tengok wayang. Saya dengan team saya ni Kita pergi walk in. Layan walk in interview je. Bro pagi kat mana? Okay, kita pergi kilang. Kilang ni walk in interview. Ah, layan kita layan. Padahal masa-masa nak kerja dah. Kawan saya dah kerja bank negara, saya dah kerja pro Doha, tapi dok layan. Saya ingat lagi saya ada kerja kat UPSI dulu 2006 2006 2007. Saya pergi buat interview. Kau nak ke kena pergi KL. Tengkut. Kenapa? Jangan pergi kat Dia we kita bawa kan. Kenapa? Aku nak pergi buat interview. Oi. Kau dah kerja kat UPSI kut. Kau tak rasa seronok pergi interview ni? Pergi. Okey. Daripada 8 soalan tu 6 kita tapau. 2 tak dapat. Ha tu lah maksudnya. Walaupun aku dah jadi pesyarah 2 soalan tak boleh nak jawab. Jadi last kali tu saya fikir-fikir-fikir-fikir kan apa jawapan yang paling bagus untuk jawab ada apa-apa tak lagi soalan. Akhirnya ada akhirnya boleh tanya lama dah. Lala tanya kawan, bro. Kan kawan yang kerja bidang HR ni kan. Apa jawapan yang paling best eh kalau orang tanya uh, apa yang apa letak ada apa-apa tak lagi nak tanya macam tu. Wei, hey, itu soalan cepu mas. Kenapa? Itu kita nak tunggu you punya tunjuk you minat ke, nak tunjukkan apa you punya interesting ke, you nak bagi idea ke, nak cakap apa-apa. Ibarat macam orang tanya kata, ada tak apa-apa tips? untuk untuk ni tu macam tu ke oh lepas tu kita plan lah lepas tu interview nampak cantik dah nah, lepas tu benar nak dapat kerja Contohnya lah, aku nak kerja kat UPSI lagi ke nak pergi ke, masuk industri balik ha, contoh dia kan ha, okey contohnya ada dah satu company tu memang saya fikir panjang lah duk fikir-fikir tanya tanya family tanya wife tanya kawan-kawan ya -kawan, aku nak berhenti jadi UPSI lah sebab satu, memang itu cita-cita saya nak kerja kat industri satu company Saya sebut nama industri je lah saya nak kerja kat company tu memang bonus dia adalah 2 tahun 24 bulan. Kita cerita kat industri bonus dia. And kerja kat Produa 9 bulan. Oh 9 bulan bonus kerja kat Produa. Kerja kat Bank Bank dapat 11 bulan. Itulah orang kerja industri kerja kira, -kira macam itulah. Satu company ni 24 bulan. Konsisten 3 tahun betul betul mesti tu. Wish. Gaji gaji mesti tu because kita ada experience boleh cecah dekat 9 ke 8 ribu kan. Bayangkan 8 kali dikali dengan 40 apa 24 kali 24 kan berapa dapat kan tak payah ada saving hujung tahun kita ada saving nak berhenti kerja pesyarah gaji tu masa tu baru 5000 ke 4000 4000 kali dengan 12 berapa je gaji aku ha, baru kahwin anak ramai hutang banyak ketika tu fikir ha, ketika tu fikir kalau aku berhenti kerja kat opsi ni aku kerja kat tu selesai masalah aku ni yang dia kata ha, tapi fikir balik ha, kerja kat UPSI boleh sambung PhD, boleh boleh ada banyak masa, ada banyak fikir Sebab tu saya list Aku nak berhenti jadi kerja kat industri sebab aku nak banyak masa berfikir, aku nak ada banyak masa lapang, aku nak nak career enhancement, aku nak dalam keadaan tenang, banyak masa dengan family. Saya saya sebenarnya kan jangan cerita sikit lah, Saya sebenarnya tidak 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 tidak, tidak patuh ni ya? tidak ikut seperti mana yang saya tulis. Saya ada tulis benda tu. Masa saya nak keluar kat Pro2 tu saya cerita kawan saya ni yang sebab aku nak kena keluar kat Pro2. Tapi bila balik saya tengok benda list tu saya tak buat. Bila saya jadi pesarah saya lupa diri. Itulah saya still lagi teruk. Kalau kerja dekat Prodoa tu saya balik pukul 12 malam. Tapi saya kerja dekat UPSI saya balik pukul 3 pagi. Lagi teruk. Dan kalau kata saya ada banyak masa, lagi teruk. Masa kerja Prodoa tak kahwin, tak apalah tak ada masa tu tak apa. Masa saya dekat kahwin, tak ada. Anak tengah kecil ni. Anak tengah apa baru 4 bulan 5 bulan. Saya tak ada kat rumah. Saya biar wife saya urus sendiri. Saya tidur kat office lagi. Duduk 3 4 pagi sampai kat office. Hujung minggu tak ada kat ofis tak ada kat rumah. Ha, jadi saya teruk. Bila saya satu masa tu saya ingat 2014, hujung 2014 saya tengok Ya aku ni teruk sangat lah. Tak, tak guna jadi bapa, tak guna jadi manusia, tak guna jadi kan, mencapai cita-cita sendiri tapi hal keluarga. Yang bestnya wife saya diam je. Wife tak tahu je. Maksudnya wife yang baik lah. Ha, tak ada nak marah, tak ada apa. Jadi kita kita anggap okey tak ada benda kan. Tapi lama-lama tu saya fikir. Ha, lepas 2015, saya 360 darjah tukar tukar. Sebab orang dah nampak kan. Fazli kau dah tak buat ni Kau dah tak buat tu. Kau dah dah lain lah. Kau dah apa semua. Aku bukan lain. Aku tepat, aku kena jadi aku yang balik. Aku yang betul. Kawan-kawan baik aku tunjuk lah bro. Ni aku berhenti pro dua sebab nak jadi ni. Okay. Tapi aku dah masuk akademi aku lupa diri. Ha, semua kawan yang kata betul. Lama dah kita nak tegur orang kau. Lama dah nak tegur. Aku dah banyak kali dah nampak rumah um kau aku nampak sedih dah. Hai, laki dia pergi mana. Laki dia tak ada rumah ni. Anak Wife ni lah hantar anak ke sana sini apa sini. Okay, jadi tu tips. Jangan jadi macam saya benda tu. Jadi kena smart. Ha, ni yang saya nak bantu. Maksudnya jangan kerja sampai tak balik rumah. Jangan kerja sampai tidur ke office. Jangan kerja jaga kesihatan. Ha, jadi benda tu. Kalau saya tak cerita, ni normal lah. You pergi lah mana-mana talk pun. Kalau cerita pasal usahawan, mesti dia cerita ada dalam kejayaan tu ada benda pelik, ada benda yang berapu yang dia buat. Ha, jadi benda berapu tu cerita bukan nak suruh orang ikut. Jangan buat. Ha, kan? Two, two, tips yang saya kena share lah. Saya kena beritahu. Saya cerita dengan orang kata, benda ni mengaibkan diri sendiri. Tak bro, kau cakap tu benda betul. Sebab apa yang kau cakap tu aku tengah buat. Aku tidur kat office juga. Aku memang kurang spend masa dengan family. Bila kau tegur benda ni, aku terfikir Tapi aku nak berjaya. Ha, ya, aku tahu semua orang nak berjaya. Tapi nak berjaya tu kena smart. Ha, jadi smart tu ada banyak benda. Jadi bukan cara yang kau buat sekarang ni. Cukuplah, aku seorang je buat macam ni. Korang jangan buat. Ha, kan? Ha, kan? Sampai something yang macam banyak benda lah Banyak benda, saya cerita lah benda ni sikit Macam wife saya bersalin And, uh, Bersalin ke hospital, saya hantar pergi hospital And, Jadi saya tu balik ada kerja Saya tak sedar buat kerja Sampai budak office tau, budak office ni kerja kerani je Dia telefon dan marah Lee dia kata, kau ni Teruk sangat lah, wife kau dah bersalin tau Orang kat office semua dah tahu dah bersalin Kau mesti tak tahu wife kau dah bersalin Eh dah eh Itu ya. ah, antara benda yang Teruk lah antara yang paling teruk lah yang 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 saya buat ha, jadi benda-benda yang macam ha, contoh macam wife saya berhenti kerja saya tak tahu kau tahu tak wife kau dah berhenti kerja ha, benda macam tu macam ush oh, teruk sangat aku ni ha, jadi jangan jangan buat something sampai macam tu lah kan ha, alright tu sikit tips yang saya kata saya kena dalam jenis untuk untuk sasar dalam akademik pun saya kena beritahu Okey, bila sebut pasal research sekarang ni cerita, cerita tentang research jangka masa panjang eh jangka masa panjang so ni benda-benda penting ni So kenapa ya? Ni isu saya nak cerita ni contoh. Mungkin ada list lagi kat bawah tu boleh list. Okay, untuk research, pemanasan global ni memang benda takkan menurun tau. Semakin lama, semakin lama bumi semakin panas. Ha, ini isu pasal global, apa kita panggil uh, global ataupun kita panggil apa? Ya? Climate change. Okay, kat sini sekarang ni. Okay, so apa saja you buat ke arah benda ni sekarang ni, kalau dia tak kalau tak ada kepentingan sekarang, in future akan ada kepentingan. Okay, slide ni dah lama tau. Penyakit berjangkit dengan penyakit tropika. Okey ni, ni kita tahu sekarang ni. Covid ni antara dia. So, apa vaksin? jadi kalau tanya saya, aspek yang paling mudah pengurusan. Pengurusannya yang kau ada sekarang ni, pengurusan vaksin tak apa smart. pengurusan pembahagian siapa bagi dulu vaksin tak smart. Kan? Bagi vaksin nak buka sekolah, pengurusan vaksin macam mana tak smart. Kan? Ha, banyak aspek pengurusan. jadi kalau tanya saya, Memanglah kita fikir vaksin, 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 vaksin Tapi pengurusan masih lama Jadi contoh siapa bidang pengurusan Fokus pada yang tu Jadi kalau fikir pasal Genetik kena fikir Kenapa nak kena vaksin Kena bagi warga emas dulu Kemudian kena bagi orang yang duduk Pegawai kerajaan dulu Kadang-kadang saya cerita Benda ni kena kaji Dia tidak ada satu research yang kaji benda ni Kan? Oh, kena kena dulu pegawai kerajaan dulu, orang yang apa yang front kena dulu. Betul. Dari segi logik betul. Research ada orang buat tak? Kan? Orang fikir genetik, orang nak fikir biotech, pandangan doktor, pandangan pandang, pandang yang katakan dari segi apa outdoor, orang yang bekerja kan, ni critical industry yang kena jalan dulu. Kenapa vaksin tak boleh bagi dulu? Okey, kerajaan fikir kita nak bagi vaksin. Vaksin ada dua cara iaitu kerajaan bagi percuma. Tapi kalau beli bayar ada cara tak? Maksudnya dari awal dulu-dulu lagi masih kena COVID-19 dah buka. Contohnya, kita dah fikir dah jalan. Okey, kini situational. Government tengah fikir nak ambil COVID, nak ambil vaksin mana, vaksin mana. Tapi ada pro and con. Sebab kalau kita lambat, dia akan supply kat tempat lain. Apa akan terkesan kalau kita lambat ambil vaksin? Kita akan jadi negara yang lambat buat vaksin. So macam mana? Okey, dalam industri mesti fikir macam ni. Okay, kita kena ambil decision sebab benda ni benda critical. Bila dah buat decision, kita tahu benda ni critical. Kalau kita ambil lambat vaksin, vaksin ambil lambat. Okay, kita ambil dulu. So, kita ambil tapi buka. Ini kita ambil untuk orang frontliner dan kita ambil untuk bayaran. Ni contoh memang kita nak bid. Memang ketika tu, siapa-siapa supplier pun, vaksin baru keluar memang mahal lah. Tak apa, kita spend all the money tapi kita buka, kita jual. Kita tak buat profit pun. Tapi ini mahal. Siapa nak satu suntik, kena seribu. Ketika tu memang saya yakin ada orang yang akan suntik seribu Sebab bagi dia kritikal Seribu tu lagi penting kena cucuk daripada aku bayar sewa kedai lima ribu sebulan Bayar saja tak nak lah buat apa-apa Jadi kena kena fikir macam tu Contoh saya cakap bukan nak bantah kerajaan Researcher ni memang dia ada bab-bab bab bila orang kata macam lawan kerajaan Tidak, itu researcher punya attitude Jadi benda-benda tu kita saya ni macam Eh takkan ada satu solution je yeah. Benda-benda ni kritikal mesti ada banyak Banyak solution eh, Solution ni contoh macam ayah lah Ayah tak ada duit Anak nak sekolah Bini nak makan Rumah sewa nak kena bayar Mesti otak dia ligat sikit Macam mana nak buat Dalam kes ni kerajaan Takkan tak ligat ha, Kita tak duduk kat kerajaan Kita tak tahu lah Tapi Kita Orang yang kat bawah ni Mesti akan rasa Wish, Takkan saya nak Takkan tak buat research Takkan tak buat R&D Takkan Ni je solution yang ada Jadi Mestilah ada rasa macam tak puas hati tu Normal lah Kalau saya jadi penanda menteri Orang tak suka saya juga Jadi normal lah Ada rasa-rasa Benda-benda yang kurang tu Tapi Agak kecewa lah Kalau contoh saya kan Saya kata dia dia kata, yang ni rekod ke tak? Ha, rekod. Ha, rekod saya tak nak cakap. Kalau tak rekod saya nak cakap. Takkan daripada dulu, kita COVID ni, SOP, SOP, SOP. What's next? So SOP pun tak bergerak. Macam tu je. Mana action plan, ha, mana work in process dia, mana benda tu, tak ada. Ha, tu dia kata, bila saya cakap orang marah daripada saya, yang ni, kita kena solution. Saya cakap, okay, kenapa Finland dia buat benda ni? Okay, kenapa UK buat benda ni? Kenapa Singapura buat benda ni? Kenapa negara ni buat macam ni? Apa Malaysia buat? Takkan SOP, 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 SOP? Kan? Kalau you buat research, kalau you buat review, you nampak apa benda orang buat lagi. Aku jawab dalam perspektif research. Rekod uh, record lah. Kalau rekod korang mesti blame aku gila-gilanya. Tapi uh, kalau off record, aku cakap benda ni. Sekarang ni off record lah saya cakap benda-benda situ tu. Dia kata ada, ada. Saya tak tunjuk lagi. COVID-19 kau nak apa? Kau nak tahu pasal pengurusan, nak buka perniagaan. Kau dah study belum? Kau dah buat review belum? Apa orang nak buka perniagaan? Negara lain dah study tau. Apa Singapura buat? Apa kat UK buat? Apa kat US dah buat? Dia orang ada dah buat. Kita nampak lah UK tengah banyak tengah banyak lagi kes. Memang kes tengah banyak tapi action plan tu oh tak tak, tak pernah tengok. Ha, jadi benda-benda tu dah saya kata okey. Itu eh, dah perlukan R&D. Tu yang perlukan R&D sebab tu kalau kat industri kalau tak ada unit R&D lingkup dia bang. Tapi kita dekat industri kat government kita tak ada R&D. Kita ada PTD tapi kita tak ada R&D. Ha, tu yang penting sekarang ni sebab tu kata kena ada unit R&D dekat setiap government. So kena buat benda ni. Ha, contoh dia kan. Ha, jadi bila orang cakap macam bunyi saya lawan kerajaan. Bukan. Kita researcher kena logik. Kan hidup kita kan dengan research gap. Kelompongan nak cari peluang ada kelompongan. Kita bukan siapa-siapa. Kena cari kelompongan untuk cipta peluang. Untuk buat research tak ada research gap tak boleh buat research. Jadi kita memang cari gap. Jadi kalau kita cari gap kekurangan pada kerajaan itu normal. Kan? Jangan kata oh ini, ini lawan kerajaan atau tidak. Kan? Ha, jadi ni ni semua benda saya nak you fikir bahawa kalau buat research ini sustain lama. You punya aspek pengurusan vaksin. Simple je. Apa saja datang virus lepas ni, tak apa. You ada pengurusan dia. Tapi sebenarnya ada. Suatu masa dekat Malaysia dah buat, dah trade tu. Tapi saya tak faham. Unit tu dah ada, yang contoh ni panggil pasal tsunami. Dia nak asal dia tsunami tau. Tsunami kat Malaysia dah berlaku. So dah ada dah orang kata pengurusan bencana. Ada seakan-akan macam itulah. Nama dia macam pengurusan bencana. Tapi sebenarnya pengurusan bencana ni termasuk dengan COVID sebenarnya. Tapi unit tu tak berfungsi. Antara benda yang berlaku COVID ni, eh, takkan kita tak buat apa-apa eh. Ni yang pengurusan bencana, takkan tak buat apa-apa. Takkan tak refer kat universiti. Universiti ada satu unit pengurusan bencana tu. Saya tanya kawan-kawan, bro, pengurusan bencana tak cover benda ni. Weh, kau punya definisi bencana tu apa? Oh, tu lah kita lepas pandang. Lah. Kita ingat bencana tsunami, benda kilat, guruh, banjir. Ya. Masalah pasal, kan kita dah ada dulu isu SARS ke apa benda semua dah ada. Ha, itu selama tu semua letak letak kat hospital je. Ha, jadi oh jadi kalau disease kurang, disease memang kurang. Sebab tu kalau nampak kan isu pasal COVID-19 dia kata kurang tak kurang. Hari ni you tulis pasal COVID bulan Februari bulan Mac, you tulis hari ni, hantar hari ni dua minggu terbit. Kritikal. Artikel aspek tu kritikal. Jadi kalau tanya saya, kalau nak tulis artikel ambil lah topik ni. pasal ha, makanan, food security. Kita kat Malaysia ni kalau tak ada bawang mati kita. Thai, uh, India dia stopkan kita punya urus niaga perdagangan dengan Malaysia. Mati kita kat Malaysia tak makan bawang. Orang Malaysia tak makan bawang je no. Kan? Supply bawang. Malaysia memang tak ada bawang. Malaysia memang tak ada bawang. Kita kita memang kita apa? Kita ambil daripada negara India. Ha, ni keselamatan negara dengan air. Ni isu tenaga dengan air. Alhamdulillah kat Malaysia kita cukup benda ni. Pengurusan je masalah dia. Pengurusan dengan maintenance. Okay. Teknologi maklumat komunikasi. Orang dah bincang dah sekarang ni. Mana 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 Malaysia punya duduk kat atas tu. Orang duk pacak dekat atas satelit kat atas tu dekat angkasa semua dah ada. Malaysia mana ada ni? Orang senang-senang je -senang ambil data kat Malaysia ni. Kalau saya tanya kawan saya kata senang-senang sebenarnya. Kalau kita tak ada usaha untuk ICT duduk dekat atas tu, bukannya cerita apa? Cerita pasal sekarang ni semua kat cyber kan sekarang ni kan. Tapi duk cerita-cerita digital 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 digital, digital kat Facebook je. Kan eh, tapi orang dah fikir benda ni. Ah ha, kan. Benda research kena buat. Ini pembuatan termaju tambah nilai kan ni? Ha, ni, ni, kilang ni. Pening kilang ni. Kalau kawan-kawan saya kerja kilang. Saya mostly kawan banyak kat kilang. So bila COVID ni memang... Tak tahu nak cakap. You tahu tak? Kita orang mesin kena gerak. Mesin kena gerak. Siapa belajar operation, ajar manufacturing ni tahu. Mesin kena berjalan. Tapi kalau berhenti, tak berhenti mesin tu tak berjalan, maksudnya oh, kita bagi rehat. Dia ada calculation time rehat. Mesin tu kena berjalan. Jadi mesin tak berjalan, apa cerita? Hidup kilang tu buka kilang modal paling besar mesin. Okey, mana modal paling besar mesin? Mesin tak boleh fungsi dah. Macam mana nak buat bisnes kilang tutup? Bila kilang tutup, pekerja semua tak ada. Orang dok fikir wah, kilang apalah buang pekerja, buang pekerja. Saya kata very simple je. Kilang ni hidup pasal mesin. Mesin tak berfungsi, tak boleh berjalan, habis dah. Nak kerja apa? Oh, sebab tu. Sebab tu orang kata dalam bisnes ni orang kata mesin. modal lah, modal mesin. Main power kita kata apa 5M tu. Kan? Mesin tu penting. Kilang ni sebab ada mesin, tak ada mesin tak ada, mesin, tak ada kilang. Orang tak faham benda tu. Ha. kalau tanya saya betul, nak bantu kilang tu kesian tengok mesin dia. Macam mana nak supply mesinnya dia? Orang nak pergi orang nak kata nak maintain minta tak boleh, kilang tak boleh pergi. Ha, um, tak apa, tutup dulu. Mana boleh. Dia melibatkan semua. Ha. cuba contohlah you buka barang elektronik. Contoh barang elektronik. You ada notebook, notebook spec okey okey you tak pakai setahun apa jadi notebook tu buka balik terus okey ke ish apa pasal tak boleh menyala eh aku dah charge dah tak boleh dah itu konsep eh, ha, dia konsep dia bukan manusia ha. kalau manusia ni kalau kata kalau atas atas ialah atas nyawa dia masih lagi panjang koma 3 tahun boleh hidup balik Ha, tapi benda-benda alatan ni kena fikir ha, tu kadang-kadang kadang-kadang kalau saya berfikir saya berfikir macam itulah kenapa kilang ni marah sangat nak buka uh, study lah dekat jurnal apa isu dia Okay, kesejahteraan masyarakat. Ini semua-semua benda-benda yang bagi saya jangka panjang maksudnya topik tu tak mati. Contohlah kan buat topik. You buat topik dalam pendidikan. Buat topik pasal apa tau. Uh, dululah orang buat pasal fraud VLE. You ada kawan-kawan saya buat tajuk. Kau kenapa kau ke buat tajuk fraud VLE? Fraud VLE ni Malaysia je dia panggil. Luar negara tak kenal fraud VLE ni. Buat tajuk visual learning je. Tak payah, tak payah fraud-fraud ni. Tak payah. Buang mengatakan fraud ni. Ha, ni kenapa buat kajian ni kebat? Kebat ni kita kat Malaysia je. You buat tu kebat. Esok-esok tukar menteri tak pakai kebat. Sah sungguh. Tukar menteri kebat hilang. Ha, okay. Kan tukar menteri lagi kan hilang pula stem. Ha, jadi kalau tanya saya, macam sekarang smart lah. Sekarang dalam pendidikan smart. Memang dia dah tahu dah sekarang ni. Kita buat sistem pendidikan dekat Malaysia aspek worldwide. Jangan cuba buat yang sendiri. Ha, bila nak buat satu nama sendiri jadi masalah. Ha, memang ada isu lah dekat politik. Politik di bila nak nampak inovasi, dia mulalah buat kredit sendiri. Lepas tu jadi jenama. Ha, contoh Blue Ocean Strategy tu. Kesilapan besar Blue Ocean Strategy tu. Satu kesilapan, kesilapan besar bagi saya dalam bidang saya yang mana government dulu pakai Total Quality Management, TQM. Guna TQM, sukses tau. Banyak yang sukses. Sebab kita dekat dengan industri. Sebab industri pun pakai TQM. Tiba-tiba tukar Blue Ocean Strategy. Habis. Tak match. Blue Ocean Strategy tu buku je buku je. Mana ada industri yang pakai blue ocean strategy? Kan, you kena baca blue, you kena baca red. Bau, faham? Apa maksud blue ocean strategy, red ocean strategy? Itu pun buku bagi saya pun saya penuh kritik. You tengok kat luar tu, orang kritik. Dan saya adalah editor general, editor general dalam jurnal tu adalah blue ocean strategy, saya salah satu editor. Ah, orang invite saya kan because of bidang ni. Tapi saya sendiri tak setuju blue ocean strategy tu. Dan saya ada buku Blue Ocean Strategy. Antara buku yang saya tak baca habis. Antara buku yang saya tak baca habis sebab bagi saya dia bertentangan dengan bagi orang yang positif dia bertentangan sikit. Baca buku serat sebagus eh buku ni mengarut. Baca Red Ocean. Red Ocean tu betul sikit. Red Ocean ni banyak banyak yang boleh boleh faham. Ha, kan? Lepas tu tinggal buku ni. Dua-dua buku ni saya tinggal. Bagi saya, saya ni kalau baca buku, kalau memberi saya aura negatif, saya tinggal je. Baca buku ni, ah, ni mengarut dah ni. Contoh orang mengumpat. Mengumpat tu orang negatif. Ah, mengumpat tinggallah, Keluarkan. Jauhi dari perkara-perkara itu. -perkara ha, kan? Baca buku, dah beri aura negatif, tutup lah. Boleh aura positif, baca, baca. Oh, baca dapat, baca dapat, baca dapat. Terus baca, baca. Aura negatif tu, negatif lagi, tinggallah lah. Ha, kan? Okay, yang ni contoh deliverable. Kalau nak buat research, benda-benda macam ni. Okay, kita ada kits, diagnostic, tools, sistem. Ni contohlah kan, bila nak buat research, yang dapat fundamentals. Penting eh. Ini contoh kalau orang nak buat grant macam kat, kat, kat ada yang buat grant FRJS. Kena buat kit. Kena buat diagnostik. Kena buat tools. Ada yang kata, katakan perkataan develop lah eh develop bahasa Melayu dia membina atau membangunkan membangunkan kit membangunkan diagnostik membangunkan tool membangunkan sistem membangunkan database membangunkan profiling membangunkan new variants membangunkan equipment membangunkan instrument membangunkan polisi membangunkan new framework membangunkan parameter membangunkan model baru membangunkan modul membangunkan guideline membangunkan index membangunkan new theory membangunkan lain-lain ada sekarang kat sini kan penilaian semula, membangunkan kerangka penyelesaian, membangunkan mekanisme, membangunkan benchmarking. Banyak lagi. Ini this research yang betul. Sebab research yang nampak. Ini research pasal apa nak buat kit? Ini kit dia. Ini nak buat apa? Modul. Ini modul dia. Kena fikirkan research yang macam ni. Kurang-kurangkan nak tengok relationship antara variable ni, variable ni. Okey lah nak buat PhD tengok variable-variable tu. Tapi apa yang awak bagi? Apa yang awak bagi ni? Apa you nak beri? Tangible dia apa? Kena belajar dah semua research ni kena buat. Oh, saya ni buat tool. Tool, tool lah. Orang boleh buat sistem, sistem lah. Orang buat profiling. Ni masa ni kalau dalam ramai banyak ni kan, orang selalu letak profiling ni cak ayam lah. Huh, orang tak faham profiling cak ayam. Profiling ni nama database. Kalau orang, -orang nak berniaga tak ada database, tak ada profiling ni, jam terus. Orang akademik kadang nampak, oh, profiling ni simple. Ni bukan level PhD. Ha? Huh? You tahu tak industri ni boleh tutup company kalau tak ada profiling database ni? Ha, uh, kan? ha, jadi equipment, instruments. Ha, uh, instrument ni, you kena belajar. Instrument dia belajar akademik. Macam mana instrument ni nak jadi dekat industri? Contoh, instrument yang kita buat ni dekat akademik kena convert menjadi guideline. Menjadi senarai semak. Menjadikan dipanggil audit qualities. Dia panggil kat sini audit excellence business excellent semua berada kat instruments oh instrument soal ni untuk apa untuk industri of course lah kalau bagi soal sidik kat industri industri pun jam apa benda ni jadi kena convert lah convertkan jadi assessment convertkan jadi checklist convertkan jadi guideline convertkan apa ha, tapi kena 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 buat lah sikit satu nama jangan buat membangunkan instrumen bagi dekat industri industri instrumen apa nak bangun nah, tak boleh lah Ha you kata membangunkan guideline for the business excellence. Ah ha, okey ni guideline untuk business excellence. Apa yang dapat benda ni? So benda ni kita dah tally dah. So kalau you fulfill benda ni, kita match dengan MPC. Ah ha, so dekat mention uh, productivity excellence Jadi boleh dapat award ke apa dan sebagainya. Oh, okey bagus. Jangan fikir oh ni bagus untuk kita tak. Orang industri kena fikir apa untuk return dia. Untuk return dia. Ha kan? Ha, contoh dia. Jadi kena fahamlah kenapa Kenapa benda-benda tu kena kena dapat benefit. So dia nak dapat something tangible lah. Kena ada kan? Eh? Polisi maker dan sebagainya. Orang kalau invite saya polisi satu je. Orang ada ramai expert. Fazli, uh, apa pandangan dia? Saya cakap benda dia simple lah. Saya cakap dalam dunia akademik lah. Kita buka paling bawah. Okay, saya mungkin saya kurang pengalaman dalam konteks ni. Saya mohon maaf. Terima kasih invite saya. Tapi saya dah review apa yang berlaku dekat worldwide ni. Saya so, mungkin review saya cetek tak luas saja. Saya nak beritahu kalau Malaysia nak develop benda ni, kita kena tengok negara dari segi politiknya. Malaysia ni kalau dalam sistem pentadbiran dan politik, kita mirip dengan negara apa. Okay, konsep dia, sistem kita sama dengan UK, sistem kita macam ni. Okay. Dari segi yang teknologi kita, kita kena tengok Malaysia ni dalam kondisi macam ni. Kita tak boleh pergi. 5 tahun ke datang pun, Malaysia akan duduk kat sini je. Kalau dari segi bajet, kita kekal macam ni. Jadi kalau kita nak buat comparison dengan country, country ni kita buat beza. Belum buka belum buka file ni lagi. Dia orang dah kata bagus Fazli ni. Dia logik. Kalau nak compare Malaysia nak set up kita kena fikir Malaysia condition kat mana. Ha, jadi kita kita dah biasa present. Jadi kita cakaplah macam tu dulu. memang ha, nampak okey konsisten Fazli ni. Baru cerita okey. Kenapa Singapura buat benda ni? Siapa yang akan guna macam ni? Siapa yang akan dapat manfaat benda ni? Ha, dia kena fikir okey kalau kita buat kat Malaysia. Jadi kat Malaysia siapa yang dapat manfaat kat buah? Dia praktikal ke tak praktikal? Tak praktikal sangat kan? Okey tak apa. Kita tengok kat Afrika Selatan. Afrika Selatan situasi dia sama tak kat Malaysia? Sama kan? Isu sama kan kat Malaysia? Okey, apa dia buat? Dia buat macam ni. Kita nak buat juga kat Malaysia. Tak sebab kita yang sistem-sistem yang ada kan kita lagi bagus pada Afrika Selatan. So cuba kita tengok kat UK. Apa UK kena buat? Tengok UK ada option. Dia ada tiga plan. Plan A, plan B, plan C. Plan A untuk segmentation ni, plan B untuk segmentation ni, plan C untuk segmentation ni cukup lah. Tapi kalau tanya saya, okay sekarang kita kena benchmark dekat UK. Macam mana nak buat benchmark UK, you lagi boleh senang. You government dengan government senang nak access. You ada PTD, you ada R&D, you boleh buat. Saya selalu cakap macam tu, saya tak nak buat. You boleh buat. Tapi kalau you tak tahu nak buat, kalau tak ada orang nak buat, baru saya nak buat. Saya suka macam tu lah. Sebab tu, itu antara benda kalau orang faham, okay, ini bukan ayat orang biasa ni. Kata kalau cakap macam tu, dia je yang kena buat. Sebab dia ada benda tu. Jadi, mungkin setiap orang ada senjata dia. Senjata saya memang saya bagi orang dulu. Uh, ini boleh buat. Ramai expert kat sini, semua profesor kat sini semua boleh buat. Uh, saya cuma bagi idea sembang-sembang gitu ya. Idea kedai kopi je. Kalau you nak proceed, saya recommend buat macam ni. Macam nak buat ni ramai boleh buat. Semua ada pakar ni, pakar instrumen semua dah nak buat. Kalau dah tak ada siapa nak buat, dah tak ada orang nak buat, tak ada orang sudi nak buat, baru saya nak buat. Itu ayat standard. Mungkin orang nampak yang first time uh, dia tak tahu ni sembang je. Uh, tapi kalau ayat tu dekat industri, tu common basic. Orang biasa guna, apa-apa, okay, apa -apa, you want to be champion, the first champion, silakan. Kita nak to be sustainability. Kalau orang nak go through sustainability, the flow dia memang macam ni lah flow dia. Ah, ha, jadi memang macam itulah. tu lah. Itu contoh bahawa kadang-kadang benda yang yang you buat benda ni, ni sustain. Stop. Stop dah buat research yang tak ada tangible. Sebab lepas tu tak jadi apa-apa. Jadi knowledge is good. Research is bagus in knowledge. Tapi macam mana you nak engage kat industri? Okay, kalau nak tahu kat industri, ni semua keyword ni, ni semua keyword commercial. Uh, regression kan commercial Ni semua keyword commercial Siapa nak jadi consultant 22 ni jugalah Consultant 22 perkara ni Buat research 22 perkara ni Jadi commercial 22 perkara ni Kena fikirlah macam tu uh, Okay alright Okay kemudian Ini contoh Ini yang Malaysia setting lah Ini pun tukar lagi menteri kan Tak tahulah jadi apa Berubah lagi ke Tapi konsep MITE STIE ni Malaysia Science Technology Innovation and Economic ni Dia refer SDG SDG sekarang ni Malaysia semua grant, semua inovasi pun MTE yang baru ni. Siap-siap kata, MTE untuk Sustainable Development Goal, SDG. Jadi nak tak nak sekarang dunia kita sekarang ni memang kena lagi dengan SDG ya. Lah. Semua geran antarabangsa, geran Malaysia, geran FIGS, geran universiti dan jadi student PhD pun kena ikut benda ni sekarang ni. Okey, ni aspek dia lah. Aspek tenaga, perkhidmatan perniagaan dan kewangan, kebudayaan, kesenian dan pelancongan, perubatan, penjagaan kesihatan, teknologi sistem pintar, Bandar pintar pengangkutan ini Contoh teknologi Saya minta kena baca lagi kan? Kejuruteraan Pembuatan generasi Baharu Smart teknologi okay. Next generation Engineering and manufacturing Bandar pintar pengangkutan Air dan makanan Pertanian dan perhutanan Pendidikan Alam sekitar Dan biodiversity Ini ha, sentuh 10 Maksudnya semua ni Maksudnya sub ni lah Dia atau scope Atau sub ni Semua elemen-elemen Dia katakan ini bawah Rangka kerja 10 My STIE Malaysia So ni inilah So kalau ikut agenda ni, inilah. Kalau agenda government, agensi Malaysia yang ni. Ha, national agenda adalah ni. Ha, mungkin industri mungkin ada sub-sub dia lagi lah. Okay. Dalam kat Malaysia ni, dululah nak mencapai wawasan kemakmuran bersama. So saya rasa, saya rasa ini akan berubahlah ni. Ni tak lama lagi akan berubahlah. Tapi buat masa ni, saya walaupun berubah tapi saya suka dia punya agenda ni. Ni harus dikekalkan. Korang nak tukar nama kat atas ni, korang tukarlah. Orang politik, korang nak tukar, tukarlah kat atas tu. Okay. Yang kat bawah ni kena kekal. Hub kewangan Islam. Sebab Malaysia champion. Malaysia champion yang ni. Kalau kita nak kegar nombor satu dihilangkan ni ambillah kita. Kita kini kita halal kewangan Islam, perbankan Islam. Kita menjadi referral nombor satu. Jangan lupa kita ada pernah satu tau. Dulu namanya adalah hutan pembalakan. Pembalakan hutan tu kita ada berapa key player yang mana dia panggil. Orang kata kalau kat dunia ni kalau kata berapa harga emas, berapa harga minyak kita Malaysia kontrol berapa harga kayu balak hilang hilang dah kuasa dunia kita yang tu sebab kita government tak tengok pasal uh, isu pasal oh, elakkan pembalakan elakkan pembalakan dia lupa elak pembalakan tu betul tapi kita ada satu unit yang mana kita mengawal harga pokok dunia kitalah researcher kalau tahu harga pokok ni ni nilai value dia ni nilai ni researcher kita cover benda tu hingga kita hilang yang tu ah ha, tu bahaya R&D ni jangan main-main hilang hub satu ni jam kita kat malaysia jam kita kat malaysia ekonomi digital sebab ni current revolusi pendasaran sebab kita ikut trend dunia industri kandungan content industry ha, ni bagus kita nak tengok balik apa masalah kat Malaysia. Macam bawang tadi. Kena fikirlah bawang tu macam mana nak buat kat Malaysia. Hub ASEAN. Ha, ni sangat kena buat. Okay. Hub halal makanan. Ha, ni memang kaitan dengan nombor satu. Ha, dia kaitan. Komoditi Malaysia. Ha, ni memang biasalah. Ini untuk ke, apa barang-barang keperluan kita. Okay. Kemudian ekonomi persisiran maritim. Ini ha, kena fikirlah. Ini memang worldwide. Memang kelemahan kita. Kita bab-bab ni. Bab, bab laut ni memang kita kita kena jaga. Okay. Pusat kecemerlangan. Center of Excellence. Ha, ini bagus. Yang ni diversified. Bagi je semua Benda tu kat universiti Universiti ada cukup facilities Tak bayar lagi nak spend modal Center of Excellence Bagi kat universiti Jangan bagi tempat lain Bagi tempat lain Mula nak cari tempat lah kos buat benda tu Tak habis-habis Pusat Center of Excellence Bangunannya Dalam isi tak ada Okay tenaga baru Renewable energy Ekonomi hijau Ini kena describe Apa maksud ekonomi hijau Jangan hijau-hijau-hijau je hijau, hijau, hijau Okay Pertanian pintar dan menilai tinggi Okay Perkhidmatan termaju Malaysia truly Asia Ini problem Kita tak tahu apa maksud Malaysia truly Asia Bila orang ikut kegah ni apa maksud Truly Asia? So tak ada definisi jelas apa maksud Malaysia Truly Asia. So kena buat satu report ataupun satu guideline berkaitan Malaysia Truly Asia ni. Okay. Kemudian ini SDG. SDG worldwide. Kalau kita lari, kita lari sungguh lah. Kita tak ikut dengan agenda dunia. Okay. Dunia, dunia tiada kemiskinan. Kemiskinan ni kita baru berapa tahun kebelakang. Saya ingat lima tahun kebelakangan ni baru kita betul-betul tengok kemiskinan. Sebelum sebelum ni kita kita, kita ingat tak dulu kita mengapa dalam sejarah Salah satu nak membasmi kemiskinan. Itu agenda Malaysia. Dengan harapan kita dah stable dah kemiskinan. Kita lupa hal kemiskinan. Barulah lately ni bila masuk dalam SDG. Ni cerita dia SDG ni cerita punca dia. Barulah buat B40. Uh, barulah buat benda. Banyak Malaysia disebut sebut kemiskinan. Masih ramai lagi kemiskinan. Nak jadikan cerita kita baru nak recovery. Kena pula COVID-19. Okay. Sekarang dulu kalau contoh tinggal makanan. Tinggal beras, tepung, gula, megi. Dekat surau. Orang segan nak ambil. Sekarang tak ada segan dah. Memang orang ambil je. Dan kita pun tak tengok, tak pandang. Jangan tengok orang ambil Maggi. Pandang tempat lain. Sebab kita tahu dalam keadaan sekarang ni, walaupun pakai baju mahal, walaupun pakai kereta mahal, belum tentu dia ada makanan yang cukup. Ha, jadi dia ada makanan yang, kereta yang mahal lagi susah hati. Nak bayar bulan-bulan lagi mahal. Kerja dah tak ada tapi sewa rumah nak bayar. Duit kereta nak bayar. Lagi susah kawan tu. Yang pakai motor kapcai, saya silap, silap dia lagi bahagia. Dia memang pakai motor kapcai. Motor kapcai dah cash. Pakai rumah murah. Rumah habis bayar. Yang dia sekarang ni kais pagi-pagi. Bau cantik. Orang kalau tanya saya, kais pagi, makan pagi, kais petang, makan petang tu mewah. Mewah lah. Dia tak ada hutang, tak ada apa. Makan dalam kerja pagi, makan je lah apa yang ada. Makan petang, hidup. Tapi orang dalam keadaan sekarang ni, lifestyle sekarang ni, kita lah. Tengok, personal loan berapa banyak, banyak hutang? Rapat, personal loan. Hutang rumah, penuh. Rumah nak hebat, nak dua tingkat, nak mahal semua. Duduk kat lembah kelang. Lembah kelang bukan nak hebat, nak hidup je. Rumah kat rumah apartment ni, rumah flat je. Tapi skin nak bayar mahal. Kan kat KL kau kata ni berapa rumah dekat rumah di BKL ni? Cerita rumah di BKL kan. Di BKL tu yang government jual bajet 35,000 untuk target orang B40 orang miskin beli 35,000, jual balik. Jadi yang beli pun banyak yang beli cash orang kaya. Jual balik 250,000. 250,000 tu beli kat Tanjung Malim, cash dapat banglo. Banglo ada tanah tu, kira orang kata dah hebat dah tu. 250 cash je sebab tu kalau tanya saya, lokalisasi pun sangat penting. Saya pernah cerita kat adik saya, pernah cerita kat sahabat-sahabat saya. Okay, dulu memang orang kata kerja dekat KL tu memang pusat cari kerja. Tapi kau kena hitung. Ni, aku tunjuk kau ni, cara nak kira ni. Kira kat Excel ni, tunjuk kira. Move. Kalau rasa tak boleh kat KL, move cari tempat yang yang ni. Kalau macam saya, saya memang tak boleh lari dengan KL. Memang tak boleh yang lari. Orang rumah saya memang KL. Saya tak boleh lari dengan KL. Saya cakap the best place yang dekat dengan KL ni tanya Malim. Saya tak nak Bukit Beruntung, saya tak nak Rawang Contoh ketika tu lah Sebab saya dah kerja kat Perodua, saya rasa tak best kawasan tu Kita pergi tempat lagi tenang Tanjung Malim Lepas tu saya join kawan-kawan saya lah Dia kata bro, Tanjung Malim memang kawasan peace area Memang kawasan kampung, air terjun, hutan Semua ada kat Tanjung Malim ni ha, Cuma kau jangan mimpi dah Kalau kau rasa kau nak pergi best, kau bawa kereta Tak sampai sejam pergi masuk KL lah ha. Jadi sebab tu, one of the reason saya masuk UPSI ha. One of the reason sebab saya nak relax Ha, jadi tapi KL tak boleh lagi lah. Every week kena masuk KL juga macam mana pun. Ha, kan? Alright. Kelaparan sifar, kesihatan yang baik, pendidikan berkualiti, kesamaan gender, air bersih. Kalau awak nampak benda ni semua SDG ni, sedikit sebanyak kita cuba lamkan dalam My SDIE ni. Ha, cuma letak 10 je lah. Ha, kan? So ada macam-macam yang SDG worldwide ni. Eh? Air bersih, sanitasi, kesamaan gender. Ha, ni macam ni cerita dia lain lah. Kita ambil yang baik je lah kesamaan gender ni kan. Kita ambil contohnya kesan wanita Saya memang studi, suka study pasal Women sekarang ni Kita dah ramai orang study Female engineering uh, Female entrepreneur Orang dah study Female dengan woman ni Tapi ada benda juga yang kita kena Kena lihat pada female tu uh, Sebab cerita pasal female ni Ada banyak juga Yang bagi saya national agenda Dan international agenda lah Pasal female ni Sebab tu saya suka Kalau study pasal female Sebab banyak kena kaji yeah. uh, Tenaga berpatutan dan bersih Pekerjaan yang sesuai Industri inovasi infrastruktur mengurangkan ketidaksamaan bandar masyarakat mampan. Bukan apa yang saya nak share SDG ni supaya you alert. Nanti next time kita research pakai refer, refer SDG, orang tanya SDG nombor berapa? Nombor berapa? Ah nombor. Ah, jadi slide ni boleh jadi guide lah. Tadi kena tulis dalam proposal apa dalam industri ke kerajaan je apa saja topik yang nak buat you cakap ni SDG nombor berapa? Eh? Okey, ni kutah negara lain lainlah untuk kaitkan IR 4.0. ha, ni tak tahu lah ni masih maintain lagi. Kalau tanya saya sekarang ni Malaysia kena blend. Sekarang dah ada 5.0. So Malaysia kena blendkan 4.0 dengan 5.0 lah. Sebab bila isu ni saja kita ada satu isu society kita lemah. Ha, kan? Jaminan makanan, tenaga, taman pelanangan, keselamatan cyber, jaminan air, kerbagaian bio, penjagaan kesihatan, alam sekitar, pengangkutan mobiliti. Okey, ni kerajaan punya kita ada kita kita masih lagi menunggu kita punya apa rangka Malaysia yang ke-12. So SDG, so kita ada ETP NKA So ni tutup buka tutup buka tapi still lagi relevant NKA ni. So ada research niche, macam KPT ada buat research niche. Okay ada new economic model. So yang ni memang kita selalu terlepas pandang benda ni. Tapi benda ni akan selalu tutup lah. Improve rakyat quality of life. Okay. entrepreneurial and entrepreneurship ni ni ramai orang kata bila entrepreneur je seramai yang tanya pasal oh nak bagi training jadi usahawan jadi usahawan usahawan so definisi dua ni ramai yang orang tak jelas apa masuk entrepreneur dengan inovatif sustainability orang dok sebut sustain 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 apa sustain high income dengan job creation high income ni benda jadi performance keluarkan high income ni yang paling penting ni nak macam mana nak generate high income job creation ni issue critical ni bagi saya dalam apa-apa perbincangan tolak semua benda ni antara critical ni new economy model ni Okay ni wawasan kemakmuran bersama Still lagi relevan lah Tapi wawasan kemakmuran bersama ni Nama je tau Nama je So jangan risau Isi kat dalam ni tak boleh lari Dengan SDG ha, Wawasan kemakmuran bersama ni Yelah nama itu Wawasan kemakmuran bersama ha, Sekarang nak buat lah Letak apa pun Sebenarnya isi dia tetap kat dalam tu ha, 15 aktiviti pertumbuhan ekonomi utama ni KK ha, Ni yang Malaysia buat Perbincangan KK ni pun Sebenarnya tak lari dengan SDG ha, ha. Okay ni kalau nak buat research Make sure ni yang kena faham Buat tesis-tesis PhD-PhD tapi bila nak buat research grant kena tahu benda ni. Short and clear and straightforward. Kalau objektif you pun apa orang kata uh, orang kata rambu-ramba, uh, tak jelas, orang pun pening. List a main objective. Main objective kena list, bukan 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 in general, kena list specific. Make sure realistic. Senang cerita smart lah. Kena specific, measurable, analysis and uh, reality and timeliness. Not too many. Research grant ni kalau saya kalau saya bagi satu objektif je. Satu objektif tapi dalam satu objektif saya pecahkan. Dia orang cukup suka objektif dipecahkan. Kita ada satu benda je, satu agenda je, satu objektif. Tapi dalam objektif ni apa kita nak capai? Dalam objektif ni apa kena buat? Ha. kita bukan macam PhD senaraikan 4 8 research grant letak 8 objektif orang gelak aje. Buat pusing-pusing benda yang sama aje. Must be reflected in scope and fundamentals. Ni tadi tangible tadi 22 perkara tadi. Very important yang ni sangat penting lah. Orang time management. Kalau boleh in progress you punya apa tu gancat memang memang pancul ataupun tepat. itu ha, kena jagalah dari segi admin. Okey, ini contoh antara benda yang saya tak nak share, tak nak nak tanah detail cuma nak bagi tahu ni sedikit sebanyak apa yang saya ada ni mungkin boleh di apply. You all boleh apply untuk buat untuk diri sendiri pula. Ini contoh dalam masa terdekat. Saya ambil 2017. Tapi saya ambil 2017 ni bukan apa saya nak tunjukkan waktu yang orang kata uh, a benda-benda yang saya dalam waktu yang tenang lah 2015 tu jadi kalau saya chain 2011 hingga 2015 atau oh, sorry 2011 sampai 2015 lah. Itu kalau tanya saya lagi lagi macam-macam lah tapi tak tahu kenapa saya tak suka nak bincang pasal tahun yang lama tu. Okey, yang ni saya ambil tahun-tahun ya, yang baru lah. So yang yang ni saya beritahu dalam grant. Ni ambil grant kerajaan je. Bukan grant kerajaan lah, eh? grant KPT je. Kerajaan banyak lagi. Grant dengan koperasi, grant dengan Forma geran ni banyak lagi tapi saya nak tunjuk geran dengan KPT saja Tak termasuk geran international, tak masuk geran industri Itu so, ini yang saya aktif sebab dalam kat Malaysia ni kalau pesarah Basic dia ni lah geran KPT Saya so, jadi ketua penyidik ada empat, penyidik bersama ada 28 Ini contoh geran direct daripada mak sendiri lah daripada KPT KPT pun ambil FRGS je Ambil FRGS 2021 hingga 2017 okay. Ini antara geran-geran saya lah Saya termasukkan juga saya ada dapat PRGS prototype. Jadi you boleh tengoklah grant-grant KPT yang saya ada dapat. Ha ni grant FRGS, lepas tu PRGS, FRGS, PRGS, LRGS. Okey, ini ketua. Ini ketualah Okay Okey. Ha yang ni yang member. Ini ni baru dapat baru ni. Baru dapat dalam masa seminggu dua minggu ni. Seminggu dua ya. Kan? Baru masuk minggu kedua. Ha ni saya tak jadi ketua pun. Semua jadi member je. Kita collaborate dengan kawan-kawan kita lah. So yang baru ni saya dapat 8 FRGS. Yang baru ni lah sebagai member. Okey. Ha, kemudian Uh, yang ni. Yang ni yang lain-lain lah. ada 20 lagi grant and Ada yang dah siap, ada yang belum siap. Konsisten eh. Daripada 2020. And kalau dengan member ni sampai bila saya start 2012 kot. Uh, dengan kalau start collaboration and 2012. Uh, ha, ni 2012, 14, 16, 18 ada. Itu pun sebenarnya kalau saya pun kena belajar tu. Maksudnya tertinggal. 2013 saya tak dapat FRJS tapi kita dapat ERJS tu lah. Tapi kalau grant KPT semua sama je. Kalau tanpa semua grant KPT memang banyak lah. Kalau tanya saya ni Minta maaf lah Saya cakap Kalau dengan KPT Saya kena cakap terima kasih lah Jutaan ringgit KPT tu bagi dekat saya Dengan team member lah Contohnya ha, Jadi sebenarnya KPT banyak duit ha, Contoh tak payah tengok Orang lain Tak payah tengok universiti Pernah satu saya pergi universiti tu Fazli KPI kau orang ni Grant kau dapat ni Lagi banyak Satu universiti Saya campur lah Grant semua KPT yang ada Campur semua Berapa banyak saya dapat Mengalahkan KPI ha, Yang ni pun Sebenarnya saya share kat Facebook Kawan tu kata Fazli kau kena tolong Kita orang dekat universiti saya kata yang ni bukan saya. Saya collaborate dengan kawan-kawan saya, dia orang yang hebat. Saya biasa-biasa je. dia orang yang hebat, dia orang yang hebat yang ambil saya, bukan saya yang hebat. Tapi dia kata kau punya KPI ni 602,000 ni kalau duduk dekat ranking, Dia dia sebutlah Universiti USM, UPSI, semua tu. Lama kau yang keempat tu, yang lima ke enam tu Nurul Fazli. Baru tu sambung balik universiti. Ha, kata tak saya bukan tengok amount. Okey. Kenapa saya tunjukkan tajuk ni? Bukan pasal apa-apa, you nak tengok, nak belajar. Siapa saya pun sendiri untuk diri saya pun saya tengok. Ni topik yang baru. Pembangunan model pendidikan kusaunan digital kanak-kanak tadika golongan B40. So ini menuju SDG juga tajuk dia. developing social participation enrichment education speed model untuk integrate OKU nampak golongan khas OKU. System genetic model development for cyber security. Kan saya cakap tadi pasal security pasal IT team kena tinggi. So yang ni buat uh, cyber cyber nation edu cyber nation. Tengok tajuk cyber je Ni tajuk cyber lagi. Cyber automational model cyber security. Ha, ini pembinaan kerangka pelaburan simpanan persaraan. Ha, ini ramai dah persaraan ni. Eh, kalau tanya saya, orang kata, oh sekarang ni ramai orang tak ada kerja. Tapi ingat, ramai orang nak berhenti kerja pasal COVID ni. Ramai nak bersara awal. Okay, developing new communication brand identity. Yang ni memang saya suka ni. Dia ni memang pesarah baru dekat UITM. Saya kena cakap, saya kena highlight sebab dalam serius, dia main-main dengan saya, dia kata dia nak buat developing new communication brand identify management CBIM for Malaysia. Kata apa barang kat Malaysia Saya pergi kat Rembau dengan dia Sebab UITM Rembau Bro kita kat Rembau sekarang Rembau ada apa yang best Apa Rembau ni kat best Yang cerita apa uh, Adalah Sungai Timun tu ada buat Apa Agua Perna Saya ni yang bawah ni Yang bincang kita dengan dia Kita tak payah Kita buat je kat Sungai Timun tu Dekat Rembau ni Buat Agua Perna Tak payah buat kat Malaysia Buat kat Malaysia bukan realistik pun Lala, Tak jadi apa-apa Buat kat tempat kau sendiri ha, Tu keluar Sungai Timun Yang ni kita main-main Eh Rembau ni tak sedap lah kita lembab lah. Rembau most wanted. Ni nama gelak-gelak dalam cerita ni tengah gelak-gelak. Kau gelak-gelak. Kalau betul kau nak belajar dengan aku. Kan contohlah. Kalau betul-betul nak sharing dengan aku. Kita buat tajuk ni. Tak payah. Tak payah. Tak payah poyo sangat Malaysia apa semua. Dah last dia ikut. Dia ikut dia buat dapat. Lepas tu gelak. Dapat sampai sekarang kita nak gelak. Ui. Oh, yeah. Semua orang duk tanya. Kau main-main buat tajuk eh. Rembau most wanted. Ha, tapi akhirnya dapat Sungai Timun. Ha, jadi masuk sekarang ni ramai orang tak tahu Grand KPT. Kita tak perlu buat Malaysia pun. Kan buat satu kampung pun tak apa. Ha kan. Ha. Alright. Digitalization ni digital lagi The community empowerment most tourism. Jadi orang memang kebanyakan orang kebanyakanlah yang kenal saya kalau siapa buat tajuk pasal masjid dia akan invite saya lah. Haan, contoh baru ni dengan USM baru ni ni dengan UiTM sebelum sebelum ni dengan universiti lain pun dekat dekat Terengganu so memang saya dalam kumpulan itulah research R&D dalam dalam masjid okey ni uh, wakaf uh, wakaf pun saya join walaupun saya tak adalah orang kata key player uh, tapi Siti Sarah ni baguslah PhD dia pun pasal wakaf yang ni pun dapat pasal wakaf nah, jadi ni antara benda-benda barulah ni contoh kalau you nak tahu ni collaboration antara UPSI dan UiTM lah ini ha, UPSI, UPSI, betul UITM, UITM, UPSI balik, UITM, UITM, UITM. Jadi mungkin banyak lagi rezeki-rezeki saya dekat tempat lain dan sebagainya. Tapi saya lebih, saya bersyukur menjadi ahli dalam ni. Dan saya rasa ucapkan terima kasih kepada mereka lah. So, mereka ni semua terbaik. Ha, kan? Saya akan usahakan yang, yang baik juga untuk mereka ni lah yang terbaik semua ni. Jadi ini collaboration lah. Collaboration pun salah satu antara benda yang mereka collaborate, saya rasa antara benda yang mereka pilih saya adalah trust. Kan? Percaya yang kita boleh buat kerja sama-sama lah dalam teamwork yang bagus. Sebab tu, orang tak akan collaborate dengan kita kalau kita politik kan saya dia orang kenal saya saya bukan politik people dan orang akan invite saya dan tahu saya bukan ada apa-apa pun bukan ada kuasa besar pun dalam dunia akademik tu tak ada sebab because of kita ada boleh buat engagement dan kita boleh boleh buat boleh collaborate dan dia orang akan trust okey banyak kan eh, kalau saya nak cari list kan ni cuma untuk FIGS especially untuk member FIGS lah. ni member member lain lah so ni topik tahun lepas developing e-millennialpreneur model kusawanan New strategic cyber security, ada je cyber security setiap tahun Kita dapat grant, ni ecology model for privacy protection Artificial intelligence, AI, ni cerita pasal development evaluation Ni sebenarnya yang ketua penyelidik dia dah meninggal dunia dah Ini kan, daripada arwah daripada yang ni lah, owner ni Anonimah Said, Okey. Yang lain ni banyak BSH, ni semua student PhD saya ni Jadi ada satu tahun tu, 2019 saya buat PhD saya semua orang nak buat PhD siapa nak buat PhD dengan saya nak buat kalau nak buat PhD saja kita buat proposal dulu mohon FJS rezeki Tuhan nak bagi tak tahu berkat orang nak mengaji ni dia nak buat PhD dia mohon FJS dapat semua ha, ini tahun 2019 saya explore tu kebetulan Tuhan nak bagi semua saya dapat tu semua student PhD sama ada baru register ataupun belum register lagi ha, tu tunjukkan bahawa kerana rezeki itu tidak memilih. Ha, kalau di, diberikan kepadanya, kalau itu rezekinya, ketika itu dan waktu itu memang dapat. Ha, jadi banyak, saya ni banyak orang kata main explore. Jadi kalau kat sini saya explore lah apa yang saya buat. Okay? Jadi saya tak nak sebut semua. Nanti nanti orang tengok lah kan. Sebab penting fasa pertama yang pertama penyelidikan. Nanti tengok semua penyelidikan ni. Okay? Okay, dia boleh tengoklah semua geran-geran saya dapat Mungkin dapat idea, mungkin boleh replicate Mungkin boleh adaptive okay? Tapi saya tak tunjuk banyak lah Cuma yang saya dapat FIGS Member ni FIGS saja Okay, ini contoh lebih detail. You boleh tengok perkongsian macam mana nak dapatkan uh, kelulusan FIJS. Ni saya kongsi, kongsi lah. Eh. Jadi you boleh tengok yang kat sini. Eh. Yang dapat 2020. Yang 2021 tak masuk. Maksudnya yang ni, yang baru ni saya tak masuk lagi dalam slide ni. Okay. Jadi you boleh tengok lah tajuk-tajuk dia. Ni tajuk dia, ni objektif dia. Yang penting kat sini objektif. Okay. Nanti you boleh tengok semua objektif ni. So saya senyaraikan uh, ha, topik ni, ni objektif dia. Adalah sikit macam saya bagi option. Kalau tak nak guna perkataan mengkaji, boleh pakai menyiasat. So dalam research grant, better pakai mengapakah. Jangan pakai what, pakai why. So dalam research, it's good pakai how and why. How and why is better rather than what. Okay. Ini cadangan-cadangan lah. Tapi semua grant ni dah lulus. Ini dah grant dah lulus. Ini emulia perna. Ini, ini semua ni. Jadi nanti kita tengoklah objektif ni. Sebab kita nak buat research, kita tengok objektif. Jadi saya kongsikan beberapa objektif saya lah. Nanti you boleh you boleh learn pada pada front objektif. Okay, alright. Okay ni kita masuk pada penerbitan Kita kedua masuk dekat penerbitan Okay tadi research So kita boleh fully utilize daripada research Untuk hasilkan banyak-banyak research grant Tapi cerita pasal penerbitan Kita baru habis malam 5 hari Ingat nak belajar artikel jurnal 21 modul 5 hari Cuma hari ni saya ada berapa je So nak cover sikit sekarang ni Lepas tu nak cover sesi petang nanti Okay sebelum saya mula Saya nak masukkan soalan-soalan pula Saya nak tengok bagian chat Okay banyak nak tanya soalan chat Okay Okay, saya terus terang eh, saya tidak bermaksud untuk you all ni Apa yang saya buat tu ada rasa macam riak Tidak jauh sekali nak katakan riak Saya tetap jadi manusia yang biasa je Sekadar saya nak tunjuk apa yang berlaku pada saya Pengalaman yang ada dekat saya, saya nak kongsikan Dan saya sentiasa doakan you all jadi lebih baik pada saya You jadi lebih terbaik pada saya Saya cuba nak tunjuk apa yang saya buat Ada yang baik, ada yang buruk, ada yang positif, ada yang negatif So apa yang buruk, apa yang silap, apa yang negatif tu Jadikan sebagai itibar dan peringatan je tapi you all jangan buat macam saya. You kena ada time yang cantik. You jangan buang masa macam saya buang. Jadi banyak benda-benda yang saya buang tu sebenarnya tak bagus untuk saya pun dari segi long term. Saya cuma nampak ketika tu jelah sebab tak ada mentor, tak ada tak ada orang yang guide betul-betul. Ketiga tu memang memang batu sungguh lah. Saya saya tak saya ada rasa saya tak perlukan mentor. Saya rasa saya saya nak gerak sendiri. Saya biarlah kalau langgar dinding tu keras macam mana pun saya nak langgar aje. Ha, jadi ketika itulah cuma sekarang ni kalau orang tanya saya you perlukan mentor, cuma mentor ni tak boleh nak paksa. Kalau you rasa ada sedikit berapa persen dalam KPI you tu dapat sedikit apa yang saya bagi, mungkin you rasa saya mentor, you ambil dah sikit tu. Tapi kalau tanya saya adakah saya mentor yang baik? Saya bukan mentor yang terbaik. So mungkin ramai yang kat luar tu ada kat mentor yang baik. Saya cuma kat sini saya nak share apa yang saya rasa saya sangat penting benda ni. Lagi-lagi kenapa saya guna pesara muda? Saya tak nak 5 tahun pertama sebagai career akademik tu contohnya you berhadapan dengan situasi saya. Mungkin ada orang yang bertahan, ada orang yang tak bertahan ataupun jadi macam saya. Jadi saya nak beritahu 2007, 8, 9, 10, 2000, tak apa dah, cuti belajar tu tapi 2012, 2011 sorry. 11, 12, 13, 14, 4 tahun tu. Ha, kalau kalau kata saya boleh undur waktu, mungkinlah dari segi kuantiti saya tak dapat capai macam tu tapi saya rasa saya saya boleh jaga lagi lah benda-benda macam tu lah. Tapi sekarang ni saya baik pulih banyak benda lah. And, Alright, saya tengok tanya soalan ni, komen. Uh, berapa selalu bayaran untuk research business plan? Uh, macam ni eh. RM500. Katalah RM500. Tak ada siapa nak beli pun RM500. Sebab business plan RM500. Kan, you untung juta-juta, puluh ribu, ribu-ribu nak pakai business plan RM500. Bukan saya tak nak jual RM500. Saya rasa Uh, tidak sepadan lah RM500 ni RM500 ni level makan roti canai ni Kau bawa anak buah kau makan roti canai lah RM500 Business plan bukan that level lah Okay saya cerita lah Saya ada rate saya sendiri lah Saya tak nak cerita lah benda ni Dia tengok darjah kesukaran Berapa team yang saya kena buat Sejauh mana besar projek tu Dia depends Dia kena jujur dengan saya Macam lawyer lah You kena jujur saya Apa yang you nak Apa yang nak buat Apa dapat Berapa keuntungan ke Cakap terus terang Berapa juta kau nak Kena cakap benda tu, so kita kena restudy benda tu Saya punya plan bukan macam orang, kalau nak business plan Saya ada buka je kat rak saya, kau nak business plan apa Kedai runcit, ha, nak ambil Kau nak business plan buka ketinggambut, ha, nak ambil Boleh je macam tu, tapi itu bukan namanya business plan Nama pun plan So plan tu kena beritahu dulu Kita kena study, kita study strength dia Apa kekuatan kau ada, apa yang kau orang nak Apa benda tu, kena study, kena visit tempat dia Kena study apa semua, dapatkan dia punya part tu Baru buat business plan bila buat business plan, kita akan come out apa yang dia nak, apa kapasiti yang apa, apa berapa banyak modal yang sanggup spend. Banyak kalau berapa, semua kena check. Kalau you rahsia, gagal lah. Kalau you berhasilkan apa yang ada pada company tu, dia gagal. Jadi, business plan tu kalau tanya saya, paling murah RM20,000. Yang betul-betul business plan lah. Kalau kata, Fazli aku ada bajet RM3,000. Bajet RM3,000, RM3,000 punya kerja je lah. Aku buat simple je lah. Bukan simple lah, very basic lah. Ha, ni, Oh ni dah bagus lah ha, Jadi Sakat nak buat business plan Nak, nak pinjam dekat bank okeylah. lah Tapi kalau kata You nak come betul-betul Betul-betul orang kata Basically Business yang Yang betul-betul Provide Consultation Yang provide kan Interpretation So kita interpret Macam mana action plan Nak buat Ramai yang kata business plan Hanya sekeping kertas Memang sekeping kertas Satu set kertas tu Memang lah Kalau tanya saya Tiga ribu Empat ribu Okay dah Kalau student Student saya ambil saya ada ajar beberapa student Tapi student saya tak buat action plan pun Dia buat business plan je Business plan untuk company Untuk pinjam loan kat bank Itu dia tanya saya Masih student Degree dia minta RM5,000 Saya kata kena buka RM5,000 Jangan buka Murah Bukan senang buat business plan RM5,000 buka Tanya sekarang berapa Sekarang jadi cikgu Dia dekat Sarawak Dia ambil RM10,000 Dia kata RM10,000 lah Saya ambil boleh murah Ada antara anak buah saya Yang still lagi buat business plan lah Dia kata RM10,000 lah Tapi tak banyak Dia kata adalah dalam 2 bulan sekali Dapatlah jadilah tapi you maintain lah. Saya betul. Jangan jangan nampak duit. Maintainkan skill apa nak kena buat. Dia pun rajin tanya, ni nak buat macam mana, ni nak buat macam mana, nak buat macam mana. Okay lah. Saya suka lah sebab at least ada seorang yang student saya betul-betul buat. Dia ada kat Sarawak. Orang perempuan dia Tapi dia kata, dia kata still lagi dia nak turun. Dia kata, kena belajar ni. You tak boleh turun field work. Turun field work ni, you kena ada knowledge. Law dalam kepala. Act dalam kepala. IP dalam kepala. Ni yeah. nak jadi consultant ni law dalam kepala tau. Saya dalam kepala sikit je. Saya ada advisor saya. Advisor kawan-kawan. Bro, ni business plan ni. Law ni macam mana kat Malaysia? Tak boleh buat. Sekarang orang cerita macam nak buat grab, grab, grab. Niat boleh buat business grab ke? Tak boleh. Law mana boleh lepas. MC, MC tak lepas. You kena belajar benda yang government boleh bagi. Ni saya buat business plan. Oh, kita boleh buat macam ni. Kita buat macam ni. Panel lah katanya. Angkat tangan. Kalau saya angkat tangan. Sekejap, sekejap. Yang ni dari segi act boleh ke buat? Bank negara release tak benda ni? Kan? Dari segi teknologi boleh ke lepas ni? Lepas ke kat telekomunikasi Malaysia nak buat? So ni maintenance berapa? Ya, yeah, faham tak maksud saya? Business plan kalau setakat cakap, setakat tulis semua boleh buat. Tapi business plan ni macam mana nak buat? Ini business plan buat purpose. Nak buat loan je, loan kat mana? Dekat satu bank. Bank mana kau cakap? Bank Islam. Berapa ratus ribu? Dua juta. Okey, tak apa. Buat spec business plan untuk loan je. Eh. Dapat loan je. Dapat-dapat. Itu je. Benda lain tak payah buat. Okey. Ha, tangan kiri kanan dah tahu lah. Kau orang bank Islam. Boleh tak jumpa nak tanya. Ha, tim team ni dah pergi dah. Okay, tengok kan macam mana success rate orang menjaya bisnes ni. Itu namanya business business plan. Kan? Ramai orang kata business plan ni ah, buat, buat kerja depan komputer. Oh, kalau buat depan komputer, eh, saya ajar kat dalam ni, boleh ajar kat Suhairi, boleh ajar kat Rosli Kamil, Samsi ni. Saya ajar je semua ni. Macam belajar buat proposal uh, research. Business plan bukan macam tu. Business plan is something like banyak. Satu lagi collaborate. Saya pun cakap pasal undang-undang, saya tak tahu. Saya call kawan saya. Bro, undang-undang macam mana sekarang ni? telefon cousin saya kat bank negara. Eh, macam mana sekarang di negara kan? Kalau COVID ni pinjaman macam mana? Okey, ada option. Ha, so option ni memang tak boleh. Ada satu je jalan masuk koperasi. Tanya pula koperasi. Eh, koperasi je boleh buat benda ni. Boleh buat tak? Ya, koperasi ada akta. Kita ada akta. Wah, oh, lemak koperasi ada akta pula. Jadi Malaysia tak boleh buat. Tak boleh nak Malaysia. Indonesia? Indonesia boleh buat. Tapi susah nak masuk Indonesia sekarang ni Kena fikir dah kat Indonesia Kena fikir dah dekat Brunei Kena fikir dah dekat negara luar Eh UK macam mana? UK boleh tapi ada kaki tak? Lah. Tak ada Siapa dekat sana kaki? Ada kawan ni lah. Kita konsak dia Spam malam-malam 3-4 pagi Menghadap dia Itu namanya business plan ha, Tu orang kata kalau Kalau tanya business plan tu Kalau RM500 ha, Kata atau bawah RM5,000 Bukan pasal duit eh. It's about time Saya Ambil simple je Saya bukan ambil demand banyak-banyak Gaji pesyarah RM150 sejam. Kalau you kerja satu hari 15 jam, kiralah berapa? RM150 kali dengan 10 jam. Maksudnya RM1,500. Saya buat business plan sebulan. Kiralah RM1,500 kali 30 hari. Itu cara kira. Oh, demandnya harga kayangan. Ha, macam mana nak cakap eh? Ha, tak apalah kalau tak kalau kalau tak nak harga kayangan, harga biasa pun ada. Ha, tu, kalau kalau tanya saya, saya selalu cakap dengan kelas. Ha, ini saya ambil paling mudah, saya bukan profesor, saya bukan apa-apa. Saya ambil saya punya rate je. Pesarah kanan RM150 sejam. Okey, Kaya kalau buat bisnes ni kalau saya nak hadap ni 10 jam sehari. 1500. Saya betul-betul buat benda ni kalau betul-betul saya yang buat konkrit, saya buat sebulan 30 hari. 1500 kali dengan 30. Berapa? Hmm, 45000. Itulah rate dia. Ni rate ni, rate cikai ni, rate cek ayam ni. Kenapa saya ambil rate saya je, rate sejam uh, Kerja sebagai pesarah Pesarah grade 52 RM150 uh, sejam je uh, Saya tak ambil uh, rate pakar Dalam kerajaan Dia rate pakar dia RM400 sejam Kalau saya ambil grade grade Industri, uh, lagi lah mahal Tak terbayar lah kalau grade industri Itu uh, contoh dia, soalan saya simple je uh, Berapa lama saya mampu nak buat Dan saya akan calculate berapa saya ada Itu contoh lah tapi tengoklah kalau yang datang tu kan contoh dia yang datang ni kedai runcit. Tak apa, bang. Kalau kedai runcit tak payah bayar, -bayar apa-apalah. Hai, tak payah bayar. Yalah, kedai runcit ni nak minta bayar apa, sah-sah dia tak ada duit sangat. Ha, jadi, kata, tak apa. Kita cari partner lah. Cari partner. kita cari apa ni, korporat ke. Ataupun saya bantukan konsep dia lah. Ha, tak apalah. Modal kita cari sama sikit-sikit. Kita buat. Itu ha, tu contoh lah. Tapi yang datang tu, memang kita tahu nak buat business plan boleh dapat juta-juta. Takkan nak bagi RM500? Ah ha, tu contoh tengok client lah macam mana. Ha, contoh lah kalau kat, student saya dekat Sabah Sarawak tu banyak agua perena. Orang nak masak apa ikan-ikan. Ikan-ikan tu mahal tu. Bela-bela ternak ikan, apa ikan sangkar apa semua tu. Tu itu kalau student saya kata, ni mula nak bagi 500. Tak payahlah 500. 500 ni belanjakan kawan kau makan roti canai je. Kan, ha, bukan cara level buat business plan. Tu masuk saya. Ha, bukanlah jadi kait saya pun sebenarnya business plan tu bukanlah buat banyak. Dalam setahun pun saya tak berani ambil banyak-banyak. Ambil satu, ambil dua, Isu paling benar, paling isu paling susah adalah collaborate. Waktu sekarang ni. Sekarang duduk rumah kan lagi tak boleh turun padang. Kan nak buat business, plan tu seronok. Sonda yang seronok, boleh bincang, boleh study, boleh dapat network, boleh dapat. Lepas tu kita buat presentation, lepas tu kita kena buat cash flow dia, kita buat apa semua. Ah ha, benda tulah. Kalau setakat buat paperwork, ha, paling senang nak buat business plan paling senang untuk orang dapat loan. Ah ha, tu paling senang. Dia nak dapat loan, kita readykan dia punya proper point, kita readykan dia punya slide presentation, kita readykan soalan lazim. Pernah saya jumpa satu klien tu kata Fazli aku tak pernah dapat consultant macam ni. Dalam course study aku punya business plan, lepas tu kau readykan pula aku punya slide presentation, lepas tu kau ready pula FAQ. Dah ready dah nanti kalau panel tanya soalan kau jawab ni macam ni. Kita buat mock teaching nanti apa. Kita buat mock lah, mock presentation. Dapatlah dia kata itu pun dia kata memang dia compare dia dengan orang lain pun dia benar besarlah. Orang lain pun tak buat macam aku ni. Kita yang ni dah over dah sangat Fazli. Tak tahu, bagi aku business plan, this is exactly business plan lah. Kalau setakat business plan tulis setakat 20 muka surat tu, saya kaya cepat lah. Bukan susah, semua dah ada. Memang saya buat sistem business plan, semua perniagaan ada. Perniagaan yang biasa-biasa lah, -biasa buka mesin rambut ke, buka dobi ke, nak beli ayam ke, beli kambing ke, buka kedai runcit ke, apa semua dah ada. Itu untuk saya punya basis lah. Yang tu pun saya kena copyright lah. Itu semua tu saya copyright. Jadi itu secure lah. Jadi, bila nak buat, saya kena custom lah. Tak sama dengan orang. Walaupun kedai Dobi, Dobi A, Dobi B, dia tu tak berbeza. Sebab segmentation beza. Lokasi dia berbeza, price dia berbeza. Jadi semua berbeza. Dia takkan sama. Walaupun dua company yang berbeza, setiap orang lain akan dapat business plan tu unik. Dia takkan sama business plan dia dengan orang lain. Dan saya pun kata ni business plan ni you punya tau. Ni pergi buat kat Maipo. Pergi copyright. Ni business plan you dah bayar kat saya dah. Ambil business plan ni pergi buat copyright. Abang dia rasa seronok. Oh business plan dia pergi copyright. Saya akan ajar dia macam mana nak buat copyright. Lepas dia dapat sijil sijil copyright tu. Sijil copyright tu letak dekat kedai, tampal. Ha, maksudnya Dobi ni ada sistem. Sistem ni telah dihak kan. Jadi kalau orang tiru sistem Dobi dia buat kat kedai tu salah. Sebab dia telah di di copyright kan. Aja dia macam tu sekali. Dia kata, oh, macam ni eh, ya, aja buat business plan. Business plan ni knowledge kena besar. Ha, contoh aja. Jadi bukanlah kata saya tak. Maksudnya semua orang buat business plan. Tapi you kena belajar lah. Consider dia business plan kategori yang macam mana. Okay. Alright, kita masuk penerbitan. Sorry, ambil banyak masa dekat bahagian uh, researcher ni. Okay, ada soalan lain? Uh, saya dalam bidang English. English lagi banyak lah kan. English, nanti saya cerita. Role model, role model lah. Apa yang saya buat dengan kawan saya yang buat English lah. Saya say English tu lah. Proofread, translate, apa dan sebagainya kan. Saya pernah cakap dekat seorang ni. Cuma cuma dia tak boleh nampak sebab orang English ni bukan dia bukan business attitude. Saya cerita dia. Very simple. Cinta simple, simple je. Oh, English you tak ada nama apa-apa you belum ada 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 nama dalam konteks English kat Malaysia Okay, banyak orang tabur janji sekarang ni. Banyak profit kat Malaysia ni tabur janji. Oh, bagus lah. Ada warranty lah. Tapi sebenarnya, dia sebenarnya tak strong lagi. Saya cabar dia. Okay, kau kena tulis artikel jurnal. Tak payah banyak. Satu atau dua artikel jurnal saja. Sebab kau tulis dalam English, kau buat satu artikel jurnal Q1 ke cukup. Satu, dua. Tapi hantarlah dekat top publisher. Cukup. Kemudian engkau nak buat untuk abstract je. Executive summary, abstract tu je. Engkau buat servis nak betulkan English, abstract dengan executive service. Mulakan tu plan A, phase 1. Buat yang tu je. Itu pun tak cukup. Hari-hari orang, orang hantar abstract, hantar abstract, hantar abstract, hantar abstract, hantar abstract. Tu je dulu. Kalau kata tu dah sukses, okey pergi fasa dia kedua. Buat benda yang simple, artikel jurnal. Jangan pergi pada pergi pada artikel jurnal dulu. Ha, kalau nak belajar profit dan sebagainya. Kena ada plan lah. Itu namanya business plan. So boleh tak cover dia? Nanti kita kajak. Okay, ni, ni namanya fixed income. Ha, ini namanya passive income. Apa nak kena buat? Okay, kita buat abstract untuk betulkan dia. Dan kau boleh buat income setiap minggu. Kau buat kelas. Ajar macam mana nak buat abstract A to Z. Tapi nak buat abstract tu bukan semua kat kepala. Kau kena ada standby 20 contoh abstract. Supaya orang nak beli abstract. Okay, you punya case. Case A1. Case you A2. Case 3 A3. Buna buat pattern. Abstract you ada banyak jenis. You kena download semua abstract. Semua dekat universiti dengan PTS kat Malaysia. Keluarkan modul. Kena keluarkan old modul dulu. Baru boleh buat sharing. Om, oh, dia nampak om? Oh, eh. Abstract pun dah boleh survive. Eh? Abstract pun boleh survive. Bukan abstract you kat sini saja abstract tu termasuk buku dan sebagainya. Kalau you nak buka company, untuk phase one kalau boleh maximize, buat company je. Abstract. Ha, quality abstract ni yang berhad. Cukup cover abstract je. Banyak kat luar tu report-report semua nak cover abstract. Nama je abstract. Tapi kalau orang nak hantar full report tu boleh je kat baca. Tapi bila tahu quality abstract. Saya orang duk fikir abstract yang berkualiti. Tesis ni nombor satu nak tengok abstract. Abstract. Kalau pergi kat industri, kalau report ke, annual report ke, executive summary. Apa-apa projek pun summary. Jadi summary, executive summary, abstract. Siapa nak cover benda ni? Ah nanti artikel tengok abstract je. Siapa nak cover? Orang nak pergi conference nak tengok abstract je benda ni. Ha, jadi macam tu pun kalau siapa yang ada kekuatan English contohnya yang sama ada boleh buat proofread atau translation dah cukup. Dah cukup je. Cuma kena susun strategi. Macam mana daripada budak-budak, budak, budak Daripada pada, pada, pada budak universiti sampailah pada industri yang tahu ini buat abstract. So dalam bro bro kita ni abstract kita betul ke? Tak, payah. Ha? Kita hantarlah dekat industri, industri check. Dia expert ni uh, abstract apa? Abstract solutions yang berhad contohnya. So dia boleh buat semua benda ni. Ha, tapi kita kena buatlah servis cepat. Oh abstract oh boleh eh tunggu seminggu. Abstract tunggu seminggu. Come on lah. Takkan abstract seminggu orang tak boleh. Abstract ni satu hari je 24 hours. Boleh buat. Buat abstract je English buat 24 hours. Ni business plan ni saya tak bagilah, saya tak boleh bagi full business plan lah. Tapi cakap, you boleh buat. Tak ada siapa lagi berani buat. Banyak dah orang saya cakap. Abstract je cukup. Tak payah benda-benda lain. Sebab you boleh janji cepat. Abstract 24 hours. Abstract je pun. Kan? Berapa cepat yang orang nak hantar. Jadi benda tu dah, kat situ dah buat dah. Dah start point buat abstract. Jadi kena fikirkan benda tu. Or you kena fikirkan something yang yang orang nak. Semua orang ada abstract. Semua ada abstract. Abstract paling penting. Memang tu nombor satu. Abstract paling penting. Siapa yang buat bisnes pasal abstrak? Oh semua orang buat profit. Tapi yang betul-betul khusus, tak ada lagi. Kenapa tak ambil kelompongan tu? Itu ha, dia. Saya kalau fikir R&D, nombor satu kena tengok kelompongan. Kelompongan dan peluang. Jangan buat kelompongan unit sangat. Memanglah gap. Tapi user siapa? kan? Uh, user tu apa? Saya pernah ada kawan saya belajar tentang research. PhD buat habis PhD. Tak ada kerja. Saya kata tak apalah. Start dengan training lah. Semua orang perlukan training. Buat ajar. Ajar asas statistik atau asas kuantitatif ya. Tak payah masuk SPSS, tak payah masuk apa ke, maksudnya dia kata tu. Bila orang nak buat PhD dalam kuantitatif, apa basic tu nombor satu kena buat. Jadi kita nak kuatkan maksudnya ni ni lesen. You nak beritahu kat sini, you nampakkan, you buat kolaboratif. You boleh channel kan. Okay, lepas ni you buat SPSS, you channel kan dengan A. Oh, lepas ni nak buat SAM, you channel kan dengan B. Lepas ni nak buat apa? You ni macam orang orang buka pertama je. Buka waste. Buka waste, lepas tu dapat. Siapa ke apa? Siapa cover yang tu? Semua orang yang akan buat kuantitatif Akan pergi kat situ ni, ni first thing Buatlah dulu Boleh-boleh try buat Jangan buatlah lama Buat dulu 3 jam Rasa-rasa modul tu dah mantap Okay boleh buat Nanti orang tanya Okay saya nak tanya uh, Saya buat research pasal modul So dalam modul nanti nak buat analisis Analisis nak buat apa? You jadi orang Okay ada banyak empat option ada empat option kalau nak buat modul. Kalau dalam statistik, you buat ni, buat ni, buat ni, buat ni. Oh, orang kata, okay, okay. Kalau saya nak buat pakai uh, pakai Rush, saya nak refer siapa? Uh, you ada tools. Okay, Rush ada buku. Okay, Rush ada ada apa? Ada trainer dia. Trainer dia. Lepas tu, you buat lah engagement kan, eh, dalam business. Okay, saya dah itu dah promote uh, Rush dengan dia. Kita pun tahu, ni datang daripada Fazli ni. Fazli yang buat training ni dia yang propose rush. Kita Fazli bagilah token sikit eh boleh lah bagi kat anak buah ke anak-anak. Okey satu student ni buat masuk kat rush ni kita orang bagi use RM10 RM20. Itu dalam kolom kita dekat cash flow passive income. Ah ha, passive income ah ha, contohnya kan. Alright. Okey kita belum gerak lagi sebenarnya perniagaan tak gerak lagi eh. Okey ada soalan? Sebab kita dah almost pukul satu dah. Nak cerita perniagaan sikit eh. Okey. Alright, untuk penibitan, ni contoh nak beritahu lah. Okay, jurnal-jurnal ni ada ada style dia. So, macam nombor satu ni nak tunjuk. Simple je, bukan nak tunjuk pasal artikel saya. Nak tunjukkan apa you kena buat. Untuk artikel jurnal yang dapat indeks yang paling tinggi adalah Web of Science dan Scopus. So, dalam tu ada ranking dia namanya Q1, Q2, Q3, Q4. Antara yang tinggi adalah Q1. Okay, Q1. So, general Q1 ni bukan pasal artikel saya ni. Cerita yang baru ni contoh ni. Dalam bidang automotif, ranking nombor satu general ni. International Journal Automotive Technology. So apa yang saya buat tu bergantung pada topik lah. Okay, nak beritahu yang ni. Nak buat Q1, presentation sangat penting. Nampak ni? Table sampai 8. Ha, table sampai 8. Okay, kalau figure sampai 4. Saya bukan nak tunjuk pasal figure, pasal table. Maksudnya effort. Kalau kita tulis pun simple, nak dapat Q1, macam mana? Ah ha, ini at nampak, nak beritahu bahawa nak tulis artikel tu penuh dengan effort. Penuh dengan kesungguhan. Penuh dengan ketelitian. Kena nampak kompleks. Kompleks Nampak visual kompleks Tapi easy to read ha, Benda tu dapat benefit banyak Okay Itu ha, contoh dia Okay Artikel ni Antara kekuatan Yang menyebabkan Kenapa artikel kita kena pilih Kita kena tahu Kalau kata kita nak buat business plan Siapa nak guna Kita tahu apa dia nak Okay Kalau kita nak tulis thesis Apa supervisor nak Jadi kita tahu apa supervisor nak Tapi kalau nak tulis artikel Apa publisher nak Publisher nak adalah Continuity Lepas terbit artikel kita Macam tadi Buat research Bagi tangible Ada model Ada modul Jadi you tulis artikel Apa you bagi kita bagi appendix Sebab dengan ada appendix macam ni Orang lain akan guna Maksudnya net researcher Akan ambil artikel ni Akan view, download nak, nak tahu tak Apa KPI publisher Publisher nak semua artikel kita tu Ramai orang view Banyak orang view Banyak orang download Banyak orang citation Itu yang dia nak Tapi kalau artikel you bagi Tak ada appendix Boleh lah Ada orang nak baca benda ni Tapi orang nak buat balik research Siapa nak buat eh? Tapi kalau you dah pakai benda ni Orang akan buat balik research kat negara lain kalau saya buat kat Malaysia, mungkin orang buat kat Indonesia. Orang, kan, orang buat kat Malaysia juga tapi industri lain. Ha, jadi benda ni orang akan, orang akan guna, orang akan baca, orang akan, orang, akan, orang akan ambil ni. Orang akan ambil benda ni. Ha, Jemaah itu menyebabkan kekuatan kenapa artikel jurnal kita boleh terbit. Kena fikir dah sekarang ni. Kena fikir, keyword dia, fikir apa publisher nak. Apa publisher nak. Ada dua cara. Yang pertama, betul-betul you study dekat website dia. Explore dekat dia punya social media. Yang kedua adalah cara dia kita berkomunikasi dengan chief editor. Sebab tu saya ajar 10 step macam mana nak merisik chief editor. Ha, tulis satu muka surat, bagi idea, ada tajuk, ada abstract, ada keywords, ada outline dengan satu main reference. Semua tu satu muka surat. Jangan lebih. Okay, kemudian kita buat cover letter. Kena professional lah kena buat cover letter. Cover letter simple je. Nama je cover letter. Satu perenggan cukup. Atau dua perenggan. Contoh je. Okay, send benda tu dekat chief editor. Jadi chief editor tahu apa apa kita punya Niat kita. Niat kita nak supaya dia tengok okay tak kalau tajuk dengan abstract ni sesuai tak hantar kat jenis ni. So, kalau ada apa-apa, kalau apa yang kurang, minta tolong cadangkan supaya kita boleh tambah baik sebelum kita siapkan full artikel. Ha, dia tu dia komen lah, tajuk okay tapi you kena tambah benda ni sikit. Okay tak apa. Jadi dia dah komen, first komen. Jadi baru kita buat full artikel. Sejauh mana orang nak buat macam ni? Semua kata leceh lah, nak email dulu lah. Susahlah ha, susah lah nak kena buat satu muka surat dulu. Padahal satu muka surat tu simple je. Tajuk, abstract, keyword, outline. Outline sikit-sikit. Introduction tu apa? Point, Literature ni cerita apa? Point, point. Sikit-sikit je. Tapi tak lebih satu muka surat. Padahal cara tu teknik tu betul. Komunikasi. Tu saya kata komunikasi tu kita lag. Jadi komunikasi dulu, tanya okey tak okey. Kalau dia tak suka tak okey, tak apalah. Kita pindang pula chief editor yang lain. Ha, jumpakan kat mana kata okey artikel tu supaya artikel kita tak kena reject macam tu je. Ni kan siap tak tidur malam, hantar profit apa semua, hantar-hantar tak sampai seminggu dapat pulang balik reject. Cerita dia ni nak ke tak nak? Kena tahu dulu dia mau ke tak mau. Komunikasi dulu. Janganlah malu bukan tengok muka kita pun. Ha, jadi itu komunikasi sangat penting. Okay. Alright. Begitu juga paper ni nak tunjukkan paper saya. Saya nak beritahu kan? ni paper dekat Emerald. Ini antara antara kalau you nak tahu Emerald saya punya favorite. Sebab kenapa Emerald saya kena jujur kan, saya ada semua jenis kat top publisher. Tapi top citation saya paling tinggi dekat Emerald. Jadi kenapa Emerald tinggi? Bukan satu, bukan dua. Semua, almost paper saya ke Emerald, citation actually that tinggi. Jadi kalau tanya saya, mungkin, mungkin konteks saya, mungkin ramai reader yang baca duduk kat Emerald. Ataupun, ni, ni sebenarnya yang betul, saya letak ni nombor satu. Sebab kat Emerald, semua, semua paper saya kat Emerald ada appendix. Ni contoh. Paper ni pun ada appendix. Paper ni pun ada appendix. Paper ni pun ada appendix. Sebab saya nak mana set dah pun. Sebab ada satu talk saya pergi tu. Dia kata, dia cakap general. Dia cakap, kita kena do something dalam research. Ada menyebabkan continuity. Maksudnya orang akan guna balik dan guna balik akan guna. Dan dia akan sustain lama. Dia akan dia akan guna flexibility untuk semua negara, semua sectors. Dia, dia akan adapt lah. For sure lah, dia akan adapt. Tapi dia akan ambil kita punya. Jadi dia bagi contoh. Contohnya letakkan appendix questionnaire Kita try nombor satu. Try nombor satu lepas. Try nombor dua lepas. Try nombor tiga lepas. Ha, ah, cukup lah. Kali ketiga lepas tu dah dapat praktis lah. Dapat good praktis lah. Okay. Nak hantar emerald. Saya, student saya nak hantar ke emerald. Pastikan ada appendix. Itu je. Ah, jadi hantar sekarang tanpa gagal. Hantar ke emerald ada appendix semua lepas. Itu ah, contohnya. Okay. Hantar tempat lain juga. Hantar dekat tailor. Pun letak appendix lepas. Ha, ni hantar dekat Indian Science. Ada appendix lepas. Jadi orang tanya saya, kena fikir Itu salah satu keupayaan Kadang-kadang kita nak sogok lah. Kita punya item ni. Tak. Saya saya bagi je. Ha, okay. Alright. Hantar artikel ni tak payah panjang-panjang. Pengalaman saya hantar satu artikel dekat Journal of Industrial Production Engineering. Satu muka surat tapi panjang. Walhal saya tahu jenis ni tak nak pendek-pendek je. -pendek Jadi bila saya hantar jenis tu, asal nama dia Lin Sigma uh, Lean Six Sigma scorecard performance improvement tool. Ada perkataan scorecard kat sini sebenarnya. Jadi publisher kata buku surat dia panjang, dia so split dua. Dapatlah dua artikel. Saya nak cerita lebih baik dia. Kebaikan saya dapat dua artikel. Ha, ni jurnal dia kan. Eh? Journal of Industrial and Production Engineering, volume 33, nombor 4. Page dia beza. Ha, ni kan 334. Kita buka paper ni pun sama. 33 nombor 4. Dia sebenarnya satu isu yang sama tapi buku surat berbeza. Apa dia punya kelebihan dapat dua artikel lah. Ah ha, tu kata, best lah Fazli dapat dua artikel. Tapi ada keburukan. Paper ni banyak citation. Paper ni tak ada citation. Ada dua tiga citation je. Sebab topik ni strategic balance scorecard. Balance scorecard tak bincang dalam industri and production engineering. Padahal artikel ni saya blend kat sini. Kalau blend kat sini scorecard tu okey lah. Dia match. Saya punya PhD, saya punya doctorate. Gabungan accounting dengan engineering. Saya punya PhD saya ada gabungan engineering dengan accounting. Jadi sebab tu saya masukkan skokat ni. Tapi bila publisher suruh pecah dua, jadi dua artikel. Ni pengalaman baik, ada baik ada buruknya. Baik dapat dapat dua artikel, buruk dia citation. Saya agak kecewa. Waktu saya sekarang ni, saya agak rasa frust. Kenapa artikel saya terbit tak ada orang baca? Kenapa artikel saya terbit tak ada orang cite? Saya, so, saya kecewa lah dengan artikel ni. On paper, Fazli patut you bangga. Hantar dekat Taylor. Top publisher ni. Q2 ni. Hebat jurnal ni. Memanglah bangga. Tapi dalam bangga, ada sedih. Tak ada citation. Jurnal saya tahun 2021 pun dah ada citation. Kenapa jurnal dia orang 2020, 2020, tahun terbit 2015 ni tak terbit, tak ada citation. Ha, contohnya. Kan? Okey, Artikel penyelidikan ni bukan semestinya kena full artikel. Ataupun artikel penuh. Boleh ambil dalam proses penyelidikan. Dia bukan objektif kajian pun. Tapi dia ada proses dalam analisis. Contoh macam ni. Paper ni confirmatory factor analysis bukan mana-mana objektif pun. Dalam research grant tak ada research objektif nombor satu ke, research hypothesis nombor satu ke, research question nombor satu tak ada. Tapi dia proses. Sebelum nak jawab objektif nombor satu contohnya, kena lalui proses buat CFA dulu. So CFA pun boleh terbit kat top publisher. Ha, itu contoh nak beritahu lah. Okay. Ni artikel proses penyelidikan pun dia dapat juga. Boleh buat appendix. Contoh paper saya ni lah. Ha, ni hantar kat Malaysia je lah. Sign Humanica. Ha, very simple. Nak tunjukkan instrumen tak banyak-banyak. Macam ni lah. Pendek je. Eh, dua je. Dua item macam ni pun boleh letakkan pendek. Okay. Okay. Ni artikel pilot. Ni artikel pilot ni. Artikel pilot pun boleh masuk dekat engineering. Uh, sorry. Masuk kat Taylor. Uh, Journal of Sustainable Engineering. 26 orang je sampel. Pilot study pakai chroma alpha. tu je. Okay. Uh, ni pun sama. Saya punya bidang adalah critical suspector. Ni bidang saya eh. Bukan bidang saya. Saya punya. Tak tahu kenapa orang rajin buat SLR. Saya kalau first order, saya tak buat SLR. Sebab saya malas. SLR tu orang yang rajin buat SLR tu bukan senang buat SLR kena banyak baca. Okey tapi saya tahu SLR saya sabit spring memang bagus buat SLR. Tapi saya tak buat. Saya banyak buat paper macam ni, critical success factor. Data pilot je. Ha. Nak pakai apa? Kurang alpha, nilai mean dan standard deviation. Kalau tak nak standard deviation tak apa, mean je. Nilai purata, kemudian kurang alpha tu je critical success factor dia. Ha ni, critical success factor, ni critical success factor, ni critical success factor. Okey. Buat pilot study pun boleh buat critical size factor. Hantar dekat Emerald. Ha, boleh hantar dekat Emerald ni. Critical size factor ni boleh hantar dekat Emerald. Boleh hantar dekat Indian Science, ha, boleh hantar dekat, dekat Taylor. Ha, boleh hantar semua. Okay. Pilot study pun boleh buat appendix. Kan nampak? Ha, tapi dengan syarat kalau yang pilot, ten, boleh, pilot study yang buat appendix, make sure pilot tu dah buat EFA lah especially. So, bila you dah buat EFA, you dah buat sekali kolombas alpha dan you boleh buat. Sebab you tak boleh nak letak kat belakang ni kalau suicidate tak disahkan. Ha, tak disahkan. Okay, yang ni contoh pilot juga. Ini ha, ni paper sahabat Abdul Rahim. And so, dia buat juga letak appendix. Okay, boleh buat satu artikel juga atas kata publisher. Dengan ada satu hypothesis dia. Ha, ni contoh satu objektif lah. Satu objektif atau satu hypothesis. Ini ha, ni, kritikal Ni paper saya yang paling tinggi ranking dia. Kita pun study lah. Topik critical success factor of Lean Six Sigma for the Malaysia automotive industry. Saya tutup perkataan Lean ni. Semua yang buat paper yang publish dekat Emerald buat tajuk critical success factor of apa-apalah for industry akan top citation. So supervisor saya pakai TQM. Macam ni lah tajuk tak ubah pun. Supervisor saya tajuk saya critical success factor of TQM for the Malaysia automotive industry. Kawan dia, maksudnya pair saya lah student PhD. Critical success factor of the benchmarking for the Malaysia automotive industry. Ni kebetulan semua automotive lah. Okay, student saya. Critical success factor of, dia buat apa eh? Uh, sustainable manufacturing practice. Tukar je. Jadi kalau student saya, saya kata copy tajuk ni. Hantar dekat Emerald, critical success factor of, apa, for, apa, pakai Malaysia tak ada masalah sebab dia, dia tak ada bias kat negara eh. Tukar je industri. Pharmaceutical industry ke, hospital industry ke, ataupun healthcare industry ke, construction industry ke. Okay, nah. Ambil paper ni copy. Buat je tajuk macam ni. Letak tajuk daripada depan. Critical Success Factor of. You nak buat apa? Dekat industri mana? Copy je tajuk ni. Ha, itu je. Kalau tanya saya memang tajuk saya banyak tajuk macam ni. Ha, tengok tadi. Contohnya Critical Success Factor tadi. Ha, contoh ni. Critical Success Factor apa? Dekat Malaysia. Critical Success Factor apa? Untuk apa? Dekat Malaysia. Ha, jadi semua tajuk macam tu je. Buat tajuk ni banyak orang. Maksudnya Critical Success Factor ni, semua orang boleh baca. Student Degree pun boleh baca. Jadi orang boleh ikut. Student degree pun ambil tajuk saya banyakkan ya dua orang ni. Student degree dan master ambil tajuk saya dia buat. Itu saya kata, jangan buat tajuk kalau jangan bukan bukan, bukan, bukan jangan buat. Jangan fikir buat tajuk yang hebat akan dapat banyak saya cetak. Cari tajuk yang mana friendly untuk orang buat. So tajuk saya ni paling friendly student degree. Degree ataupun master bukan master by research tu eh. Master yang by project yang mod C dengan mod B, mix mode tu. Dengan student degree. Jadi tajuk degree ni banyak lah. Ha, kalau tengok kat tempat saya universiti lain banyak. Mereka buat tajuk critical science factor. Bukan saya lagi eh. Tajuk degree critical science factor dia zaman saya buat degree. Tahun bila tu? Tahun 2002-2003. Sekarang tahun 2021. Masih lagi orang buat degree critical science factor. Kenapa simple? Bukan buat apa pun. Buat pilot, korang baca apa-apa tu nilai min. Tu je. Semua orang boleh buat semua friendly. Saya rasa akan bertahan ni sampai bila tau. Saya ingat. Tahun 2050 ke 2100 pun setiap orang buat. Sebab senang. Senang, mudah Tapi praktikal Ni apa? Okay, ni factors Oh, ni factor dalam industri ha -ha. Lepas tu kita rankingkan Apakah factor yang paling penting Lepas tu kita bincang Kenapa dia penting? Kenapa dia nombor satu? Kenapa nombor dua? Kita discuss Cantiklah artikel macam tu Cantiklah simple research macam tu Kalau saya dapat Jadi consultant Baru ni minta maaf Kalau dapat rezeki lah Dapat satu rezeki Saya buat kat marketing agriculture Dekat pharma So dia nak bagi RM20,000 Tapi dalam standard lah Budget government Tak boleh RM2,000 kenap RM19,980 Okay Dia so, sebab apa? CSF lah saya cakap dia, kita kena buat factors, kita buat critical success factor Menarik Fazli critical success factor. So kita buat critical success factor untuk marketing agriculture dah. Ha, jadi CSF ni bagi saya tak tahulah nak cerita, saya punya tajuk master saya pun CSF. Critical success factor. Masa saya belajar degree pun assignment saya buat tu pun critical success factor. Masa degree kita panggil project kan, ha, critical success factor. Masa master saya buat critical success factor. Masih PhD, saya tak buatlah kerja-kerja. Tapi objektif saya nombor satu. PhD saya, objektif nombor satu saya, critical size factor. Elok untuk doctorate, elok untuk PhD saya. Nombor satu. Artikel saya sampai sekarang buat critical size factor. Untuk saya kerja jadi consultant, buat critical size factor. Untuk industri research project pun, saya buat critical size factor. Sebab saya tahu apa, cepat dia senang. Dia mudah Tapi practical. Ha, kan? Cuma sekarang ni tambahlah, kena dua lah. Dalam objektif saya, uh, SLR nombor satu, sebab orang suka SLR kan. Nombor dua, CSF. Sebab tu kalau student PhD saya, saya kata, kita okay, tak apa. Nombor satu letak je buat a review. Objektif nombor satu buat SLR. Objektif nombor dua buat CSF. Nombor tiga terpulang. Nombor empat terpulang. Jangan lima. Saya tak nak objektif sampai lima. Sampai empat je. Maksimum. Kalau nak buat dua, dua cukup. Tiga, tiga cukup. Nak buat satu pun boleh. Tapi jangan sampai lebih, jangan lebih, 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 lebih daripada empat. Saya tak bagi student saya lebih daripada empat objektif. Okey, cukup. Jangan banyak-banyak. Ha, jadi contohnya, tapi banyakkan student saya akan buat. Jadi bila dia buat objektif, dia kritikal satu-satunya. Jadi semua boleh buat, boleh buat paper. Semua student saya tahu, Okey ojian nombor satu boleh buat paper terus. Ha, kalau dia buat SLR, SLR satu artikel. CSF, dua artikel dah siap. Dah cukup syarat bergraduat. Ha, kan? Dia tak payah pun tunggu sampai data final ke analisis nak buat artikel. Ha, kan? Itu contohlah. Kan? Okey itu dia punya tips lah. Hantar jurnal, boleh juga. Yang ni pun sama, boleh hantar. Ni je rupa CSF, nilai min. Ha, nampak paling tinggi berapa, paling rendah berapa. Yang ni buat KSL je. Saya memang suka buat KSL. Nak nampak cantik memang saya pergi ke Excel. Graf ke SPSS ke tak cantik, software tak cantik. Excel je saya boleh buat cantik. Excel boleh macam-macam sebenarnya. Cuma ini paling simple lah yang boleh buat ke Excel. Okay, ni cerita dia kan. Ini cerita basic sebelum kita tutup. Nak hantar jurnal kena faham. Saya nak hantar ke Emerald kan. Tips nombor satu. Nak hantar ke Emerald. Semua ni ke Emerald. Ni semua ni. Semua citation ni. Semua ke Emerald. Contohlah. Semua ke Emerald. Okey, tu nak bagi tahu. Nak beritau lah. Kalau tak kalau saya silap mohon maaf. Tapi mostly reference kalau kita nak hantar kat publisher Emerald, reference tu dekat Emerald. Okey, nampak tak saya bulatkan Anthony ni. Anthony ni chief editor. Journal saya nak hantar ni International Journal of Lince Sigma ni, journal ni chief editor dia, ketua editor dia Anthony. Kalau dia bukan expert, dia tak jadi chief editor. Saya site chief editor ni nampak. Bukan sikit enam. Nampak tak jurnal namanya International Journal of Lin Sigma. Saya kena cite lah jurnal ni. Nampak? Saya kena cite jurnal yang saya nak hantar. Mana boleh you nak hantar kat jurnal International Journal of Lin Sigma tapi you tak cite dia. Tak boleh. Okay. So nampak ni. Jurnal yang saya bulat warna biru ni. Dia adalah advisory dan juga associate editor. Walaupun dia bukan ketua editor tapi dia editor. Siapa Anthony ni? Editor kat 2 juga. Editor dekat International Journal of Reliability ni. So yang saya bulat warna hijau ni, kalis warna hijau ni Dia adalah jurnal dekat Emerald Apa maksud dia? Ha, tu kena jaga betul-betul tu Nak hantar jurnal selain daripada appendix tadi You punya citation dengan reference Ni, you jaga you punya tajuk Tajuk dengan pilot Eh tajuk dengan pilot pula Tajuk dengan abstract Make sure tajuk dengan abstract Match dengan nama jurnal atau scope of journal. Jaga betul-betul abstract tu jaga Sebab tu, tu dia buat service English Buat service untuk betulkan abstract saja. Sebab abstract paling particular Abstract kena cantik, kena cun Abstrak dengan tajuk dengan keyword match dengan nama journal atau scope of journal. Itu nombor satu kena jaga. Nombor dua adalah presentation. Tak boleh plain. Dalam artikel mesti ada table, mesti ada gambar rajah. Nombor dua. Nombor tiga tadi kena jaga, kena masukkan appendix kalau boleh. Sebab tu kekuatan sangat kuat tu appendix tu. So. Nombor empat, jaga siapa yang you nak cite. Orang-orang ni, ni cite cite ni nak cite siapa. Kena jaga siapa yang you nak cite. Apa yang ada dekat referen. Nampak? Nak hantar ke Emerald, semua ke Emerald. Itu tips dia. Sikit lah. Kita bincang dalam kelas 120 tips. Saya kongsi beberapa tips ya. Ha, kan? Alright. Ni artikel konsep. Okay. Ni buat sesi petang lah. Ha, ni saya cerita sikit sesi petang. Jam pun dah pukul 1 kan? Saya so, petang ni saya cerita sikit pasal publication tentang jenis artikel. Sikit je. Supaya nak nampak. Sebab yang ni kita punya konsep adalah 4P. So di hujung nanti, petang nanti, ha, saya pun dah kena drag sikit lah ni. Sebab ikutkan saya punya time off. Maksudnya artikel ni saya settle uh, sesi sesi yang pertama ni uh, ha, masuk sesi petang nak masuk ni jadi saya masuk artikel lepas tu masuk citation citation masih sesi petang Okay, jadi saya tarik-tarik sikit lah. Jadi minta maaf saya mungkin lama sikit dekat bahagian pagi tadi. Tapi saya cuba untuk cover sampai habis lah. Kalau boleh habis pukul 5, habis pukul 5. Habis 5.30, 5.30. Pukul 6, pukul 6. .00. Tapi jangan risau lah. All the video kita ni ada rakaman. Okay. Sebelum kita break. Jam dah pukul 1. Saya tak nak ambil lama minta maaf sebab saya ada hal tadi pagi tadi. Lepas tu kena start pukul 10. Okey, jadi kita break pukul 1. Biasa break pukul 12.30 sampai 2.30. Jadi saya dah buat start pukul 10 tadi. Jadi saya kena uh, cepatkan uh, pukul pukul 2. Dan saya kena, kena gini maksudnya rehat tak lama dan kena cepat. Lepas tu rehat kita 2 jam, jadi sejam ialah rehat. Itu ha, conclusion dia. Jadi kita akan sambung petangkan dengan jenis artikel lah. Sedikit je supaya orang yang mendengar ni, nak jadi pesarah ni, kena tahu tulis artikel macam-macam jenis kena ada. Kena ada tip and tricks dia. Kemudian dah tahu jenis-jenis artikel. Jenis, -jenis artikel tu sekejap je. Saya ingat 15 minit 20 minit settle lah tu. Lepas tu kita masuk tingkatkan citation and index. Okay, kemudian kita akan masuk sikit tip dia. Kan? Tip nak naik. Sebab penting dia pesyarah. Nak jadi pesyarah ni, kalau sekarang nak masuk jadi pesyarah, dia nak apa? Dia nak action index, at least ada satu kan. Scopus kan ada dua, Action index ada kena ada satu. Nak jadi pesyarah dekat universiti sekarang ni. Jadi kena bincang lah macam mana nak taikkan citation and index. Okay. Okay, kemudian cerita sikit pasal perundingan. Saya cerita perundingan lepas tu cerita sikit lah pengalaman saya dekat UPSI lah cerita tentang apa perundingan dekat UPSI kemudian kita sesi petang ni lepas perundingan ni kita ada cerita tentang, perundingan agak panjang sikit lah tapi saya saya akan cepat lah macam tu bukanlah cerita untuk interpretation Okay, lepas perundingan saya masukkan penyenamaan sebab ni penting anda jadi orang akademik kena ada profile dan penyenamaan. Okay, lepas tu kita masuk pengumuman ha, pengum syalan pengumuman pengumuman ni lepas tu masukkan cara nak daftar copyright lah ha, saya akan ajar sikit macam mana nak buat copyright So apa benda yang boleh copyright, apa bayaran dan sebagainya. Contoh-contoh dapat sertifikat. Contoh macam ni lah. Contoh sikit borang. Contoh sikit ajar-ajar sikit borang. Lepas tu ni contoh sertifikat. Nampak sertifikat ni? Bila saya buat business plan, dia orang dapat sertifikat ni. Dia boleh tampal dekat dinding dia. Nampak lah. Buka kedai runcit ke kedai apa pun nampak. Oh kedai runcit pun ada sistem. Ha, ah, jelah saya walaupun kedai runcit biasa, kita ada sistem. Bila ada copyright macam ni nak masuk pertanggungan inovasi, pergi kedai runcit oh ada ada hak atau hak cipta ada ada apa dapat dapat gold award dia dapat hak cipta Dia dapat gold award senang je so bila you dah ada sekeping ni nak, nak masuk pertandingan inovasi pun senang apa-apa pun senang ha, eh? nanti kita akan kongsi benda tu lah untuk sesi petang nanti tapi kita rehat dulu jangan risau slide ni saya bagi kenapa saya tak nak bagi slide awal sebab saya nak tengok apa benda yang you punya soalan apa yang you tanya saya nak blend lagi dalam tu ha, jadi tambah baik nanti okey jangan risau kita akan sambung nanti sesi pukul 2 eh pukul 2 bukan 2:30 eh pukul 2 untuk sedikit tentang jenis artikel jurnal supaya you tahu lagi apa yang grant ke ataupun thesis yang yang ada berapa banyak artikel kita boleh buat dan apa tip dia. Okey kemudian kita akan masuk dekat aspek uh, yang ketiga iaitu perundingan dan kemudian kita masuk dekat pengomersialan yang P yang terakhir. Ah uh, betul adalah conclusion nanti kita akan buat. Okey terima kasih banyak-banyak nanti kita jumpa sesi sesi petang ni pukul 2 eh saya tak nak lama-lama sebab nanti akan drag waktu rehat kita. Dan uh, ni pun dah dekat satu suku dah Okay terima kasih semua Assalamualaikum sama satu. Terima kasih Okay nanti petang ni Pakai link yang sama eh You kena pakai link yang sama Untuk masuk Saya kena off dulu video ni Sebab saya nak record Jadi kita ada dua video lah Sesi pagi satu Sesi petang satu Nanti pukul uh, dua dekat, dekat pukul dua nanti You all masuk Untuk kita masukkan sesi yang kedua pula Okay terima kasih Okay uh, Nanti ada soalan nanti Saya cuba sambung petang ni eh uh, Okay Alright Terima kasih, doktor. Okey sama-sama. Nanti saya cuba jawab. Ada yang tanya pasal email dahulu, ada yang pasal appendix nanti nanti pukul 2 saya jawab eh. Soalan dekat chat ni. Okey terima kasih semua.